over $1 million worth of prize pool. Some of them will be breaking it here at this tournament. Well, Vampire, I know they're looking to break it if they won the two back-to-back mid-season tournaments, but we can see the breakdown when it comes to our finals, right? This is not obviously group stage. 400 grand for first place, 200 grand for second, so Alpha 7 looking like they're going to go home with 200 grand. Obviously not going to be trying to as they get themselves a potential victory here. But that's so much money, man. That's life-changing money we say every single year here. And you know every team really puts everything on the plate, everything on the table to try to win. And I feel like that's why we get some teams like Vampire Esports. Usually when they go to the region, they don't tend to play that well. But when they come to Riyadh, my goodness, Vampire Esports is a completely different animal. And we'll get to there at some point. But I want to see if Vampire Esports could maybe defend some of their championships that they have gotten here in Riyadh. Something in the water here or something like that gets able to have them pop off every time. Let's actually check out how we're going to be breaking down our battlegrounds here, right? And if it depends on where you've come from in the world with your PMSL, but this is the form we're going to be going with here today. We got Sanhok to start the day off, and then triple Erangels. That's not a typo. That's not a graphics error. Triple Erangels into double Miramars. Yes. And honestly, I'm a big fan. I know, Clarence, you and I are both big fans of kind of how this format plays out. Yeah, definitely so. I mean, the fact that you can learn from your mistakes straight away in these groups. It's not like some of the scenarios where you have rotating groups throughout the day. No, these are 2 fixed groups through the day. You can say to yourself, okay, this team hit us on this rotation. Maybe we can avoid going along this path to be able to then get to these next circles straight away on the particular battleground. Assalamu alaikum. I know you want to see, you would love to see one potential change, which is kind of interesting, but we're not going to touch on that right now because something that Hey, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu dunia. Assalamualaikum semuanya. Apa khabar, sihat ke? Sihat ke? Hari ni watch party. Saya sebenarnya nak live HOK, tapi itulah cakap dia lebih. Terima kasih Shinichi, thank you for the resubnya. Thank you 9 bulannya. Selamat kembali. Anyway, hello, Waalaikumsalam Shanizam, hello Stella, hello Muhammad Aikal, Shinichi, Pesa, what's up, Aina Jia, Waalaikumsalam, hello Pak Amir Samion, hello Syamir, hello Ahmad Arif, Waalaikumsalam Kucing Is, hello. Ada facecam. Tadi macam biasa lah intro tu kan. Muhammad Azharul, Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi saya nak live kat TikTok ni. So, tunggulah kejap lagi. Streamer HOK. Bro, saya lagi 3 bintang. Kalau tak silap saya 3 bintang lagi. Nak ke? Epic lah bro. By the way, ada member nak cakap sekejap. Hello guys. Hello, how are you? Waalaikumsalam Yus. Waalaikumsalam Engku. Waalaikumsalam. Salam. Bukan nak follow YouTube. YouTube tak ada tim mengomen. Macam jari tak nak mengomen, tak nak borak. Mana? Bukan kita follow. Kita tak dapat komen. Kita tak tahu dong komen kita. Tak nampak pun. Kita tak nampak macam mana. Bukan kita tak nak komen. Bukan kita tak baca komen. Tapi tim Malaysia siapa main? Tim Malaysia ada satunya. Yudu Lines saja yang bermain, yang mewakili Malaysia, yang ada peluang untuk merebut peluang untuk memenangi berjuta-juta ringgit, bro. Berada terlalu ceria. Ya, saya ceria. Saya memang happy. Saya memang ceria selalu. Waalaikumsalam King X. Rumah baru ke design bilik baru? Tak adalah. Dia pakai ni partition dia. Saya tambah partition. Itu je lah. Partition dia. Partition yang built-in tu pun dia yang movable punya partition. Waalaikumsalam semuanya. Saya pun sihat. Alhamdulillah. Sihat. Kita nak dekat masuk maghrib dah kejap gini. Dah komen balas cepat. Saya baca. Kalau orang komen saya baca. TikTok kejap lagi saya live. Saya sebenarnya nak buka stream bahasa Malaysia tau, tapi stream dia orang macam gagap sikit, audio problem sikit. So, you know me, my second language is English or de la mucho Santiago. I can speak English. So we watch the English stream. If the Malay stream is okay, we change back to the Malay stream, you know what I'm saying? Por favor. Waalaikumsalam Lutfi Hadi. Live dah okay pun? Dah okay dah? Dah okay ke? Serius tak? Amin dah betul kan? Hello, betul. Mana ada tengok orang sound dia pecah-pecah. Apa? Dengar kan? Ini adalah pasukan
yang akan Dia macam pecah-pecah sikit. Well, they do have So a tu first sebabnya place saya somewhere pergi ke in our power English rankings, stream. at least, because obviously the Nonseng. most consistent team in our last Yep. 3 Arab. international events. And they Ada have lagi ya, such a time-time gap dia nak main against lah. second place Baru as well. dapat That's how rasa. much those second places weigh baru for dapat rasa Alpha 7 vibe in those power Arabica. rankings. It's ridiculous how far ahead they are. Banyak at second price place. bro ni. So, Waalaikumsalam Well, they have to defend the warahmatullahi title here, wabarakatuh. right? Because this event What's does up? count towards your power Yang rankings. English lah If you're dulu. a team Tak out there apalah. that's trying to Kalau korang move tak up nak in the English, rankings, saya this is boleh your ke opportunity. But I will say one last thing that we stream talk about Alpha 7. Indonesia. And I know you want to talk about this a lot. They That's right. cannot maintain a Saya rasa saya nak jadi MC lah one day. happy with that they can build think, synergy around and that they can finally I feel take that that trophy. The Malaysian team is very strong right now. We've seen a lot of gunfights from the Malaysian team that were very dominating from the Malaysian team Yudu Alliance. They've been playing very well. They have, you know, yeah baby. Main pergi haji naik basikal. Bukan saya naik basikal. Orang lain tu. Saya naik bas. Piala PMWC paling lawak dari game lain. True. Tak live TikTok kan? Nak live? Okay. I nak live dah. Korang ni... Marilah is the question mark, right? Nak live And TikTok. sometimes Ajak borak these PMWC. stages, sometimes Why just doesn't fit. Jabari? Sometimes people thrive. Ila Let's see what babaji. it's gonna be. Well, speaking of choking or thriving, how can we not talk about a certain team in particular Ay, when it comes to mana our yang punya show? hashtag tadi? Vampire Esports are back-to-back champions here. Looking to do it for a third time, which honestly, that's hard. I mean, doing it twice is already ridiculously hard, but to do it for a third year in a row is insane. However, I did see Sertani at the Rolex store trying to Go. Dia dah kat TikTok dah. I'm getting a little bit worried. What are you talking about? He needs more. Komen He's going to be tak walking around like this eventually. You can't straight. Next season main tak? Saya main Shoki dah lah. Malah The season thing with Vampire is regionally they seem to Dia not tak play ada well. Ultron punya English. Every year at this Ultron event, they pop English is the best of the best lah. One of the best English user in Malaysia. Full stop. Apa nak lagi skor? Oh ya, jap. Okay. Terima kasih ingatkan. Hari tu dia lag. So saya tak dapat nak copy. Okay. Siapa yang dah subscribe, jadi membership lah basically. Siapa yang ada jadi membership boleh pergi dekat page saya, dekat profile, lepas tu dekat community. I will post only for the blood buddies. But he was doing it in a different way to everybody else. He was using the DMR. He was unbelievably precise with the Mini 14. And if he could replicate something like that to that base, I know the meta has changed slightly since then Alright, saya dah post dah. Siapa tanya tadi Siapa yang bertanya tadi? Kejap TikTok Sorry saya bagi ruang dulu untuk YTJT. Nick Syami saya dah post kat community profile. Boleh tengok kat situ. What's up Q? What's up? Okay, TikTok tap. Saya tak kisah pun Hamzah nak tap pun boleh tak nak tap. English speakernya. You know me. What's up? Assalamualaikum everybody. So today we are going to speak in English. This stream is all in English. So if possible, if I may ask you guys to speak English, because today is English day. English or Spanish, English. I stop now. You hear it from the players. You hear how hungry they are. Okay, to claim the so trophy here, Man and Estonia, thank you very much for the gift. Yeah. Ahmad, aku dah mitik. Boleh jadi kawan kau tak? Kawan, I saw you, honey. I saw you reaching mythical, you know. Nobody, thank you for the gift. Muhammad Bakar, thank you for the gift. Hello, nobody. Hello. Puan ke Paud? You can call me Puan, you can call me Paud, you can call me Chomel also. Up to you, bro. Waalaikumsalam Imang. Waalaikumsalam. Ade WhatsApp Manzuru, selamat datang. Biskut WhatsApp biskut. Okay, well, ladies and gentlemen, it is time. The countdown. Teruskan legacy home. PMWC. Sorry. I boleh cakap English sahaja. Cakap Melayu sikit-sikit. Buat suruh 3 ketun cepat sikit. Janganlah marah dia. Okay, ini dia. Here comes the game. Here comes the game. Alright, team introduction. Let's go. Saya tak nak baca komen dah. Saya nak fokus sekejap. Kita ada back-to-back champion kita, iaitu Vampire Esports daripada Thailand. Mereka akan pertahankan
kejuaraan dan pertahankan piala mereka sekali lagi untuk tahun yang ketiga. Back to back to back, or back to back, or back home. You know I'm saying. Hari tu tengok story IG PL line melong, line up untuk TJB. Bukan TJB, dia masuk VS. Ya betul. No. Ya. Berapa hari berlangsung? Okay, so formatnya adalah 3 hari group stage, manakala ada 2 hari last chance qualifier dan ada 3 lagi hari grand final. So, cantik siap piala dia. Lamanya hilang. Saya pun baru-baru ni dah start live balik dah. Saya baru nak mencuburi bidang-bidang live. Thank you Alif, thank you Joey, thank you Miles. Waalaikumsalam Azza Aiman. Awak kan? Dia ni hari tu Mobile Legends, hari ni PUBG pula. Engkau real lah. This is the real multitasker bro. Ya. Best ke Freddy tengok kawan main. Best lah daripada main mati konyol. Baik saya tengok kawan main lah, membunuh sikit lah. Kau masuk VS kan, dia betul. Dia transfer daripada Nova dia ke VS. Baru-baru ni. Thank you Haikal, thank you Stella, thank you Spec. Dia kena double ni. Kalau game lain dia ada muka dia juga, mungkin dia ni antara hot famous dekat Middle East. Berapa start match? Nak start dah ni. So basically sekarang ni dia nak introduce Team DWG daripada Korea. Okay, so setiap team diorang ada plate diorang tau. Kalau diorang kalah, plate diorang akan dihancurkan. So tu dia bawa plate dia. Seperti mana yang korang tahu dekat MSC baru-baru ni, SRG punya plate saja tak dihancurkan. Sebab apa? Diorang champion bro. So siapa champion, dia akan bawa balik plate lah. Dalam setting. Kau bila amat nak jadi caster lagi? Ahmad, thank you RM2-nya. You the champion ke puan? You the champion insyaAllah. Hari tu you do SRG champion. Kali ni you do Alliance pula champion insyaAllah. Bismillah. Miracle back. Tapi dekat tournament ni memang banyak gila tim-tim yang kuat gila. Memang kuat gila lah, you know what I'm saying. Ada rencana tak puan? Kalau tak silap ada SE saya lupa lah, nanti kita tengok balik. Tak apa, kita tengok introduction ni bersama-sama ya. InsyaAllah. Long skirt dengan TJB dah puan. Tengok IG. Long skirt pergi ke TJB? Serius lah, baru dia transfer window hari kan. Alright, thank you for the informasi. Ni dia powerhouse daripada Brazil, Alpha 7. Memang bila orang pegang phone, orang memang gila main-main lah. Boleh dikatakan region Brazil ni kan, semua game diorang kuat. Brazil kan satu negara yang besar kan, so diorang ada penduduk yang banyak. Apa-apa game saja memang diorang ada hantar wakil. HOK ada, PUBG ada, MSC ada. Tim bola. Besiktas Blacklist International. Probably daripada Turki ni. Siapa favourite untuk menang PUBG ni? Susah nak cakap. Nak kena tengok tim mana yang ada momentum. RRG Bank bro, dia punya sponsor. RRG Bank ni kalau korang tak tahu, dia antara bank yang terbesar dekat Saudi. Kemungkinan dekat Middle East juga kot, tak tahu lah. Tapi yang saya tahu Saudi. Keren bank. PMSL EMEA Spring Season Champions. Give it up. How do you feel about SRG winning the MSC? How do you feel about I want the woman to talk. Adakah tim lain perlu step up their own game? Adakah tim lain perlu step up their own game? Yes sir. So memang diorang kena step up lah sebab boleh dikatakan kemenangan SRG ni pembuka mata untuk semua tim dekat Malaysia lah. Sebab contoh kalau kita tengok tim menang kan, kita akan rasa, orang kata semangat tu, dia macam nak kata jealous tu, jealous secara sihat lah. Macam dia menang yang aku nak kena. Kasut dia mahal bro, mamak kiri sekali ni. Dia rasa macam aku nak kena menang juga ni bro.
Tak call ni. Your third place Halo? representatives of PMSL SEA Summer. Sekejap, Udolize masuk. Udolize daripada Malaysia. Ni dia, kita ada K-Look. Kita ada Jimmy. Kita ada Olio. Sorry, I'm busy. Bosku lah. Second place in spring season of PMSL. Okay, kita lagi masuk. Aku tengah borak ni orang ni, please man. Next Ruya. And then someone just gifted me, bro. I need to say thank you. From Hazrek Najmuddin. Okay, discount. Aku nak renal membership tapi sejak kau Ya, discount lah. Nak renal SBB. Okay, sekarang. Sekarang. 2024 champion. Aduh. Okay. Jap. Siapa bagi gift tadi? Jap. Terima kasih siapa yang bagi gift tu. Jap, saya baca balik lah. Kacau Hasan. Saya nak ajak Discord. Terima kasih RM5 daripada Encik Someone dan juga Encik Haziq Najmuddin. So basically tim Malaysia kena step up lah. Tak kisahlah apa-apa game pun, PUBG ke ML ke HOK ke, basically kena step up lah untuk nak menang kan. You know what I'm saying? So all the best untuk tim-tim yang akan bertanding. Do the best, all the best dan kasih gas lah boy. Thank you Someone, thank you RM5. Aku nak renew membership tapi sejak aku asyik stream HOK malah nak renew sebab tak minat HOK. Alamak. Aziz, hari tu saya main game hantu kot. Saya ni bukannya main satu game je, saya main semua game kot Aziz, please lah. Tengok lah. Hari tu saya main HOK, hujung-hujung saya main game hantu kot. Takkanlah macam ni awak punya kasih dan sayang awak terhadap saya. Please lah. Terima kasih RM5. Anyways, Ella Carey. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya sihat, alhamdulillah, masih diberikan kesihatan. Suara dah ada kan? Hari tu suara tak ada. Susah bro nak cakap. Muhammad Ammar, waalaikumsalam warahmatullahi. Yes, easy server. Oleh handsome lah. Awak lelaki ke perempuan? Berapa match hari ni? 6 kalau tak silap. Money makers. MasyaAllah. Fulus. Team Fulus. Pada update ke link Discord. Aku dah lama tak masuk. Dah aman. Saya baru post dekat community YT. Ya. Alright, anyway, sorry saya tak baca komen tadi sebab San call saya tadi. Sorry ya. Ini ni juara PMGO baru-baru ini. Reject apa sekali? Tapi yang satu dia reject lah. Dia reject. So kita tengah melihat champions berlawan champions. Basically semua yang bermain ni adalah champion-champion di region masing-masing. Ada champion daripada Asia, ada champion daripada North America, ada champion daripada Europe, ada champion daripada Asia dan sebagainya. Miro, halo. Terima kasih RM1-nya. Halo. Selamat malam. Dalam bro, bila nak main. Hehe, Munci Momo. Momo, aku dah tak main lah Dota. Sejak dia update tu main lah. Min, thank you for the gift. Danish, thank you for the gift. WF, thank you for the gift. You all dah masuk dah tadi. Izik, thank you for the gift. Kau team mana? Saya rasa saya team Fulus tadi lah. Money makers lah. Fulus. Didi, thank you for the gift. Miron, thank you for the gift. Waalaikumsalam warahmatullahi. Faris Hassan. Sekali dah tadi ya. SEA Summer Champions. Harami Bro. SEA? Harami Bro? Okay. Salam apa? Adakah YT akan jadi anak tiri? Tak akan jadi anak tiri kalau YT mengomen. Karena YT tak suka mengomen. Haram betul. Bukan Harami Bro. Waalaikumsalam Riz. Matt Bull. Dah lepas habis introduction ni baru saya masuk Discord lah. By the way, siapa tu Cloudy ada merchandise dah ada dah, cuma tak saya tak set up lagi lah, saya tak sorting lagi. Ini daripada Indonesia, Talon Esports. Masa fall main tak? InsyaAllah. Dah komen tak baca. Saya baca lah. Bukan haram. Apa khabar Haji? Apa khabar? Sihat? Alhamdulillah Hanani. Sihat. Alhamdulillah. Terima kasih RM2-nya. Saya sihat. Tolonglah panggil Haji. Panggil saya Ahmad Tomel. Skop.
Jangan panggil Haj ke apa ke. Kau main cukup. Dari tahun depan macam dah ada kat belakang ni. Macam dah cuma tak sorting je. Changing it up Team back to the Liquid. boys and girls. It's actually your Go PMSL Liquid. America's champion. Cina nanti kalau guna nama Cicak dia discount price ke? Liquid. Saya kalau pakai nama dia, saya rasa saya akan mahalkan sedikit lah. Itulah Cicak kan. Now stepping out onto the stage. Ada we ke have tim our Malaysia? second Ada, place ada. finisher at PEL Kenapa diorang Spring kena duduk depan ni? Season TJB Esports. Kenapa dia orang kena duduk depan? Kenapa Haji Umrah? Nampak sangat riak tu di situ Ruby. SRI je belum main. SRI tak belum main dah menang dah. Dah champion dah angkat piala dah bro. Orang nak nyanyi lagu negara tu. Ini dia. Wakil daripada region China. Tongki Apau. And now, your two-time, back-to-back, Saya minat betul lah dress mid-season up. championship kings, China punya player. Vampire. Dia ada back-to-back Esports. champion. Vampire Esports 2 tahun berturut-turut diorang pertahankan piala ni. So tahun ni saya tak tahulah diorang ni kan bila masuk global stage kan Vampire Esports ni kan. Diorang punya gameplay tu akan jadi lebih gila tau. And now, second So place at PMSL akan terkejut lah kalau dia menang kali ketiga. From and your Zone, hometown kuat nak rekrut organisation, hero Team Sekis. Falcons. Ling Sekis. Awak pernah tengok pedang patah tak? Bila orang tengah slide tu pedang dia patah. Kan orang Ling biasa kan dia sang. Saya punya pedang tu bila saya nak pergi tangkap dia patah. So kalau awak nak link oleng boleh lah minta saya punya link. Terima kasih RM5-nya. Terima kasih, thank you very much. Ali Queen, thank you for the paper crane. Moms, thank you for the gift. Thank you. Tim Malaysia menang 1 bang. Tim Malaysia dah masuk dah tadi. Tim Malaysia satu-satunya wakil adalah Uduk Lions. Ya, diorang dah masuk dah. Oh, Falcon. Ini dia antara apa orang kata tim yang orang akan predict untuk champion. That was thank you Miss Neil, thank you. Yes, thank you for the gift. Awas lah kelabu tu kan. Kan. Dah Epic belum lah mah. Saya lagi 3 bintang lah Epic. Lagi 3 bintang lah. Susah lah nak naik Epic. Banyak sangat product system lah. Vampire daripada negara mana bang? Daripada Thailand. Razikin, thank you. Ikmal, thank you Razman. Pak Sokong PH ke? Ya betul, Falcon adalah line up XSE daripada Mongolia. Butoski why nama dia? Sejo, thank you. Butoski, thank you for the gift. Alah, Aiman, thank you for the gift. Boleh bayang Ahmad kat depan tu tengah kontrol masuk. Alah. Saya kalau kat depan ni saya akan senyum. Saya bukan tak sistem. Public ni ada sistem. Okey, kepada korang tertanya-tanya kenapa saya tak pakai stream bahasa Malaysia. Stream bahasa Malaysia sekarang ada problem sound. Jadi disebabkan tu saya akan gunakan stream English because you know me, I can speak English. Right. So if you guys want to speak English with me, also can. Berapa price for PUBG bang? $3 juta bro. $3 juta. This is the qualified tournament, right? It's not an invitational Tim mid-season. Malaysia siapa je wakil? Uduk Lions. Meaning that the caliber of Uduk Lions adalah wakilnya. going to be a lot higher. Request Fanny. Okay. Lawan nak request saya main Fanny. Saya bagi tahu awal lah. Ini saya dia punya kabel tu dah start karat lah. So takut ni lah. Takut bila dah tengah So, terima kasih lah Hana ni. Saya terima RM3 tu tapi request anda harusnya ditolak lah. Terima kasih Razikin for the live on air. Thank you Falcon Diesel. Thank you for the gift. Nak dengar juga Ford jadi caster macam mana dulu. Sebenarnya kan nak jadi caster ni kan sebenarnya susah. Analyst, MC sebab diorang kena laju tau proses data, proses apa yang perlu dicakap. Kadang tu yes diorang ada script. Tapi kadang tu diorang kena improvise. Jadi bila dia nak improvise tu tak ada kena laju lah. Tak ada kena laju lah. That's crazy. That's crazy. Yeah. I mean, that's a lot of cheddar Berapa on the team line here off the rip. And, Seven said it a little bit earlier. I have to agree with it. I mean, Saya rasa 24 ni sebab ada last chance. anybody can win this. Azimul, thank you for the resubnya. Selamat kembali. Welcome back. You can win this right now. You know what? Semua dengan stable Syamugam ke. Let's strap on the Pada bantai lah dia bro. We can do it. Thank you for the renew resubnya Azimul. Waalaikumsalam Afi Ahmad. Anani, thank you. Azmi, thank you. V, thank you.
make it happen. But yeah, good luck with that. These guys have Sekejap worked saya nak check stream tirelessly to Malaysia get sekejap. here. Dah elok And the belum? one place Inilah dia melihatkan Ria Sound roll start lagi tak? pemain-pemain kita di stage. Dah okey, dah okey, dah okey. Siap sedia sudah. Ada rupanya tulis nama team. Dah okey dah, dah okey dah, dah okey dah. Semalam kalau kita Alter Ego tak ada ke? Alter Ego dekat PMSL baru-baru ni, dorang dapat tempat ke-7. At least dekat sini kita boleh nampak macam So dorang tak layak ke PMWC ni. Sayang sekali. Kalau dia dapat tempat ke-6 hari tu, dia dapat slot. Sebab Vampire Esports berada di tempat ke-5. Dan atas budi bicara PMWC, dorang Vampire Esports kan dah menang 2 kali, 2 tahun berturut-turut. Dorang dapat direct invite. So, slot dorang diberikan ke tempat yang ke-6 tu. Tempat ke-6 tu tim apa tu saya lupa dah nama dia. Allahumma salli ala Muhammad. Nama tim Kinze tu. Ketiak obot buat busuk. Kau lagi busuk ketiak obot. Ketiak obot lagi acem. Terima kasih RM1. Thank you. Doakan saya dapat menjalani intern 3 bulan setelah Isnin. Oh, Allah bless you Azimul. Selamat menjalani intern awak lah. Bismillah. Doa banyak-banyak. Semoga awak jalan intern awak berjalan dengan baik. Pak kau terasa nak buat team ke? Puan Fredo Esports ataupun Puan Esports atau Fred Duck. Soalan betul ke? Tapi inilah dia. Saya rasa kalau ada team saya nak buat Dodo Esports. Terima kasih donationnya. Tak nak buat tim e-sport ni kan mengeluarkan duit yang sangat banyak tau. Tapi kelihatannya macam pemain nak buat tim e-sport ni bukan mudah. Bukannya menggunakan Alio. Tahu Alio ni. Tapi tak apalah, sambil-sambil tu kita berkenalan-kenalan pakai fulus. Ini fulus. Nak bayar gaji orang. Sekarang tak bayar gaji orang. Viral. Baik untuk pasukan-pasukan dari Asia. So sebelum nak start tim e-sport ni memang awak punya fulus kena besar lah, kena banyak lah fulus. Lepas tu awak kena ada management yang power, yang baik. Untuk ni lah, you know what I'm saying, untuk manage team. Sebelum buat team e-sport, buat match dulu. Dah ada lah kat belakang ni. Kat belakang dia ada lah match tu. Cuma tak apa orang kata tak sorting lagi. Amai kalau watch party cuma PUBG je ke? Watch party ni memang PUBG je. Memang hanya PUBG je kita tengok ni. Ya insyaAllah. Bila match keluar, nanti saya sorting dulu lah. Saya dah pakai hari tu. Waktu saya pergi haji, saya bawa saya punya jadi ada berkat lah insyaAllah. Timber dia Alpha 7 satu demi satu antara tim yang memang seram kepada kita. Saya bukan dulu slot analyst. Tak adalah, saya takkan buat tim lah. Dulu pernah ada niat nak buat tim. Tapi bila dah tahu selok belok, agak sayang lah. Nak buat e-sport team tu bukan senang. Kyle, thank you for the gift. Falcon, thank you for the gift. Dah naik bosan tunggu merch. Dah ada. Ini daripada tournament rasmi yang dimainkan oleh mereka. Dan nombor 1 di dunia pada waktu ini ada satu pasukan yang belum lagi menjadi juara di dunia. Malahan juga di PMSL Amerika, iaitu Alpha 7 dari Brazil. So bila nak main ML dengan Solos, insyaAllah nantilah. Saya jarang main ML sekarang. Saya budak HOA. Kena dapatkan juga piala tersebut. Kalau saya jadi tukang bacuk air pun tak. Dengan gelaran penjaga trofi. Janganlah Syamirul. Kali mereka dapat nombor 2 ataupun nombor 3. Saya suka main air kosong macam mana? Awak nak jadi tukang masak air ke? Renz, thank you. Mans OP, thank you. X-Morp, thank you. Waalaikumsalam Irsyad. Malaysia ada wakil. Pasti ada wakil. Korang boleh tengok kat hashtag saya, Yudu Alliance. Itulah wakil Malaysia. Satu-satunya wakil tunggal kita yang berada di Riyadh yang memasuki pertandingan PMWC PUBG Mobile. Yudu Alliance. Yeah boy. Tak sabar jugalah untuk melihat. Saya boleh tolong ambil air kat Kowe. Malas sangat aku ni sampai ambil air pun tak boleh Apalah. Apa? Saya tolak terus. Tapi apapun sekarang ni tim mana yang kandidat juara? Susah nak cakap sebab tim yang bermain ni semuanya power, semuanya juara tau. Ya, contoh kita ambil IHC juara PMGC tahun lepas. Vampire Esports juara PMWI 2 tahun berturut-turut. Alpha 7 juara South America punya PMSL. Rosak lah sound dia.
be making those adjustments. Tengok ni balik lah. Split. Ain't no time Yudu to hang Lines about. champion Because it will di not Malaysia. for you. It will move away. Yalah, tapi dalam hati memanglah kita akan letakkan Malaysia untuk menang. You know what I'm saying? Mana tahu kan, MSC menang, PUBG Mobile pun orang menang. Masya Allah. Memang lah. Rezeki Malaysia. Alpha 7 Falcon. Falcon region mana? South America? No, South America. South Asia? Right. It's majestic. Is it? Macam tu lah. Diorang powerhouse daripada sana. You know what I'm saying? So semua ni tim-tim yang kuat. Jadi kita nak tahu, nak tengok siapa boleh menang. Tunggu hari pertama, hari kedua Grand Final nantilah. Sebab sekarang ni grouping baru. Barang dah tumbuh ke? Dah start panjang dah. Dah panjang. Malam ni game PC ke? Stream ni akan habis pukul 11.30 ke barang kalian kalau tak ada masalah. Nak sambung ke lepas tu? Tengoklah macam mana. Memang nak main game ni. Saya nak sambung game hantu hari. Happy birthday Muat. Salah. Tunggu tahun depan lah. Wish birthday saya. Birthday saya dah lepas. Dad, thank you Fahmi. Thank you for the gift. Bila harap-harap Yudu Lines dapat ke Grand Final lah. Sebab kalau korang nak tahu, kalau korang tak tengok distribution price pool dia, ada $1 juta yang didistribute dekat group stage ni. 1 juta. So kemungkinan tempat pertama mungkin dapat 200,000. 10 from Zemisha. Ya, nanti kita sambung balik. Salam bro, how are you? Waalaikumsalam. Have a good day. Waalaikumsalam Abang Zimi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya sihat alhamdulillah. Apa khabar Abang Zimi? Hope you have a nice day too. Semoga murah rezeki selalu Abang Zimi. Abang Zimi ni memang baik tau. Memang abang yang sangat baik. Tolongkan sound YouTube sikit. Why cannot? Can. Terima kasih banyak-banyak Abang Zimi. Semoga murah rezeki selalu. Thank you. 10 Singapore dollarnya. Singapore dollar bro. Bukan sikit tu. Thank you very much. Thank you. Saya sihat. Okay, sambung balik tadi. Distribution dia adalah $1 juta didistribute dekat grouping stage. Okay. So kemungkinan nombor 1 dapat $200,000 ke apa ke, saya tak pastilah. And then dekat last chance qualifier ada $380,000 ke $280,000 macam itulah. Lepas tu bila dekat final ada lagi $1 juta. Lepas tu adalah macam MVP apa dia bagi distribute. Basically fullest. Kasih fullest semuanya. Okay, price pool, price untuk champion tu bukan $1 juta lah. Champion fullest. Itu saja saya tahu. Fullest. Tak tahulah tapi dapat duit lah. Jap, saya check lah. Hayya. PMWC PUBG Mobile. PMGO. Ya, saya check price pool dia. Bukan price pool, distribution. MVP saja $50,000. Ni bila punya? Tahun lepas punya ni. Sorry. Hai. Okay, group stage champion nombor 1 dapat $70,000. Dia distribute $1 juta. So siapa dapat tempat ke-24 pun, siapa tempat yang terakhir dapat $20,000. Samaan dengan dekat RM100,000. Lepas tu kat survivor stage ada $380,000. Champion kat situ dapat $27,000. $27,000. Main stage grand final, champion akan dapat $400,000. Diorang distribute $1.5 juta kat sana. So kalau nak menang kena perform dekat grouping, bolot duit kat situ. Lepas tu dekat main stage pun bolot lagi duit kat situ. Jadi Fulus mesti banyak punya kalau you champion ataupun you perform. Right. Yeah boy. 1 juta. Main stage 1.5 juta. Thank you Lokman Beban. Thank you Z. Thank you si Golok Kaya. Thank you for the gift. Thank you. Temnan tak main bang. Auto lagi lah tak main. Auto lagi belajar. Okay dah start dah. Bismillah.
Bidu Lions, let's go. Game pertama kita. Ni dia webcam. 450 means dalam 1.2 something lah. $400,000 is around berapa Sekarang exchange rate is 4.6, right? Right? Around 1.8 ringgit. 1.8 million ringgit. Bila nak masuk global? Dah tua lah. Dah tua, rasanya takut. Buat jadi terasa saya. Okay. So flight akan memulai daripada Ruins dan akan berakhir dekat Camp Bravo. Okay, dia cakap semua tim akan landing kat tempat masing-masing. Group 4. Yeah. Penat dengan mic jantan macam dalam toilet. Dia bukan mic dorang tu. Saya rasa stream tu yang macam ada technical issues. So apa kita beralih ke stream English lah sebabkan ada problem. By the way, saya lupa lah nak masuk Discord. Forgotten lah. By the way, one of the best rookies we've seen all year in these tournaments. Incredible. Alah, you yang call saya kan? From this guy, make sure you keep your eyes on you yang call saya kan? In this situation, I am the father. Yes. I am the father. You also watch party, bro? Well, no, hit the nail on the head. There we go. That's right. And he is going to be right with that Northwest circle prediction. Look it up. Sound game kau Tapi sound aku mesti kau boleh dengar kan? Really going to be seeing too much argy-bargy. Itulah sebab aku punya Nido dia memang connect. Jap. Aduh, bagi gift. Yoko. Aman dan nampak Haji Fuad. Kenapa Indonesia Yoko Murah dibeli. Anwar boleh, ini boleh. Dibeli. Into the zone, but you know what? At the end of the day, teams have prepared for Lu this mau kena coaches. tetap They know what the chances Itu are. tempat. Saya dah fikir itu yang dibeli. Itu tempat dekat Jabal Nur. So basically Jabal Nur sekarang ni Go Hirok lah. Go Hirok dia orang ada buat satu tempat baru di mana kat situ macam ada convention lah untuk dia bagi tahu history about Go Hirok lah. Saya ada pergi tempat tu, tapi saya tak jumpa Pak Arab tu. Dibeli. Malaysia boleh, Indonesia boleh, semua boleh. Dibeli. Saya ada pergi tempat tu. Kalau korang azam lah satu hari nanti korang tunaikan umrah dan dapat menjejakkan kaki ke Jabal Nur, dapat jejakkan kaki. Dibeli tu. InsyaAllah. Habis game ni kita solat maghrib jangan buru-buru gila guys. Dan nak masuk waktu lagi 3 minit. So habis game ni dah masuk waktu, kita pergi solat, kita sambung. Belum lagi tak masuk waktu lagi kat tempat saya. Dibeli. Sunshine boleh, Ama boleh, dibeli. San macam mana ni? San aku memang bocor sikit lah. Boleh ke? Bukan tak nak lepak. Aku takut aku mengacau. Aku tak nak bagi kau rasa tak selesa dengan aku. Okay, betul lah. San aku sebenarnya rindu nak makan Blok A punya ni lah. Nama Blok A punya ayam geprek. Tua. Salam maghrib Ashraf. Sistem Malaysia tak ada tapi sound stream dorang agak sikit lah. So kita dengar ni dulu lah. Guess the English. Why not, right? Son, can we speak English today? Why not? The YT, JT, you know? YT. So, what is your timer right now? Where you at? Yeah, I mean they could definitely hold out so many different teams. But What map are you now? I'm at the Erangel already. Erangel. You kind of want to focus on eliminations right now. Absorb as many as you possibly can, just in case that zone does go far north. And that way Okay. Chun. Alright. Check it out. Thank you siapa yang dibeli tadi. Thank you. Buat doh. Ini macam kita tengah tengok UCL tau.
Champions League tau. Sekarang ni Champions League tau. Ni semua yang power tu tak? Yes. Ini memang apa orang kata gegasi daripada region masing-masing. Oh, nampaknya ada gaduh lah. Ada gaduh. Kau dah ada gaduh belum? Kau dah gaduh belum? Dia party. Dia dah gaduh. Wah, aku sebenarnya tanya lah, kenapa kita nak berperang je? Kenapa kita nak berdamai? Kenapa diorang nak berperang? Ya. In Brazil, this is a team that is feared when you bring out their name, and it seems like they're going to start off that again. Okay, diorang bukannya firepower semata-mata je. Diorang punya taktikal tu memang padu tau. Diorang tahu lah macam mana nak. Dia sebenarnya diorang punya knowledge dekat game ni memang dah tinggi tau. Memang tinggi punya. So diorang tahu macam mana nak, dah hafal satu, dan diorang tahu macam mana nak serang tempat ni, macam mana nak defend tempat ni. So itulah. That's right. Bukan sekadar main. This is e-sport. 3 juta price pool. Okay, San. Kalau kau dapat 3 juta dolar sekarang kan, kau nak buat apa dengan hidup kau? Rasa takut orang datang buat macam kenalan Tak, aku rasa social media something yang mengganggu hidup aku, Fuad. Okay, so sekarang ni kau nak bertenang lah. Dah dapat duit 3 juta terus kau macam 3 juta tu aku delete semua social media aku, and then aku akan buat social media yang orang takkan kenal aku pun. Okay, lepas tu apa kau buat baru? Kira untuk kawan-kawan je lah. Untuk kawan-kawan dengan aku takkan reveal siapa diri aku kat situ. Aku akan post mungkin kenangan-kenangan jam Rolex ke? Taklah macam tu. Kereta baru ke? Aku suka travel. Oh, that's right. Travel best tu. Travel lah. Oh, sekejap. Boom. Oh my god, boom. Tapi boom dekat global stage yang kuat tu. 10,10 Mael Lulus Jambo, jangan hilang. Lulus. Assalamualaikum, ahlan wa sahlan ya Haji Fuad Alfredo. Kau dengar tak? Maulana. How are you? I'm fine, thank you. Yuk. Mail ni memang problem lah. Mail lah. Saya sihat, alhamdulillah. Apa khabar Mail? Lama tak berjumpa, lama tak bersua, lama tak dengar suara Mail. Apa khabar Mail di sana? Sini sihat selalu. Sana sihat tak juga? Terima kasih RM10 je. Masalah tu Mail. Long time no see. Rindu lah nak live. Tapi tu lah. Saya rasa lepas ni saya nak rajinkan live kan. Saya kena baring lah kot. Saya macam penat lah nak duduk. Azan dah, ya Allah, dah azan dah. Siapa yang nak solat maghrib dahulu boleh silakan dahulukan. Saya lepas habis game ni saya akan ambil masa sedikit untuk pergi ke maghrib dahulu. Dan ya. Waalaikumsalam Ned. Waalaikumsalam Zul Haziq. Waalaikumsalam Khairul Anwar. Ya betul. Malaysia hanya satu tim tunggal saja. Yudo Lions. Oh, Alpha 7 ni gila dah. Tapi webcam dia salah tu. Itu bukan Alpha 7 tu. Ni betul. Tim Indo apa je ada? Tim Indo ada Boom Esport dan juga Talon. Betul lah. BTRT ada. Waalaikumsalam Black Rangers. Live sampai baring lah. Hehe. Live sampai baring lah. Real. Memang real. Real or fuck? Real. Boleh insyaAllah nanti. Nak selalu live tak ada macam ni. No, benda macam ni. Tempat dorang duk ni. Saya memang nak live, tapi bila Okay. That's right. Ya aku 5 4 4 4 3 4 2 4 1 4 0 3 9 stage 2 Hello Faris, what's up Faris? Terima kasih RM1-nya. Apa dia? Ya, tapi itulah dia dah asing-asingkan, dah agi-agikan RM1 kat group stage, 1.5 juta dekat main stage. Adalah juta-juta sikit masuk poket sendiri ke. Easy server, bunch of news.
Aku tak boleh lah easy super easy. 19 from Ay, Assalamualaikum. Jap, aku bagi ruang Memang jap. paling Jap. peduli Ada pihak Dida bagi gift jap. pelabuhan. Waalaikumsalam warahmatullahi Dida. Nampak terus lembut suara saya. Saya rasa kalau saya bertenaga, alamak you all. Dida. Dida yang bagi gift, tiba-tiba you all dah mati dua ni. Tapi itulah Dida yang bagi gift, aku yang tak fokus. Dida, terima kasih RM19 Dida. Malam ni tengoklah kalau saya masih bertenaga, saya nak main game hantu tu lah. Saya nak sambung balik. Terima kasih. InsyaAllah saya akan berazam, saya akan live semula seperti seorang yang rajin. InsyaAllah saya akan rajin untuk live sekarang. Saya bukan tak rajin, saya cuma malas sikit je. Bulan ni saya banyak live. Tak perlu nak quote balik lah mankop. Aduh, tapi you do lain seduk. Ingat ada look dengan siapa tu? Olio lah. Tapi tak apa. Dia janganlah Azam. Nazam janganlah. Azam cukup lah. Wah pula tu. Azim Hakimi. Ya, saya sihat alhamdulillah. Apa khabar Azim Hakimi? Apa khabar? Terima kasih RM2. Dia ketika sakit tu lah. Dia macam MSC lah hari tu. Contoh macam group stage ni kan. Kan ada survivor stage. Sekarang ada 24 tim. Jadi ada 8 tim akan tersingkir. 8 tim tu akan hancur dulu lah. Lepas tu 15 tim kemudian tak akan hancur. Satan. Ini Satan dulu ni. Engkau ni kat dunia pun nak kawan dengan set. Malas nak cakap. Mungkin bukan aku. Satan Dragon Ball kot. Tak kena tu. Satan tak kena api. Sebab dia dah api kan. Memang tak tepat. Dia dah memang asal api kan. Oops. Memang tak ada peluru tu. 34-0 tu. Nama anak apa? Nama anak saya Ahmad Mikhail. Nah, Farid Azhar, thank you. Syad Wukong, thank you. Hey Din, Ustaz Din. Saya tak yang aku tahu daripada Eropah ni. Kalau tak silap aku, tak apa Turki kot. Belah-belah Arab ni. Misal tebal memang Arab. Nice you all. Admin saya sihat je tu. Fuad dari dulu kan memang kaki macam bila saya nak live tu tak tahu lah. Macam berat. Tian tu tim China ke? Ya betul. Nama dia bukan Tian ya. Tian Chiapao. Repeat after me. Tian Chiapao. Repeat one more time. Tian Chiapao. Rindu cut Mark. Terima kasih for game controller. Thank you very much. Tian Chiapao. Ini semua. Tian Chiapao syak tu ina. Jadilah kau buat kaki buat. Tak badin. Bukan begitu. Saya ni bukan hanya malas. Saya bukan malas. Saya kurang rajin. Engkau tim mana? Tim Brazil. Fuad pernah takut sesat kat sana. Kat mana tu Zafrin? Replay ke ni? Bukan. Live lah bro. Live. Baca lama. Mana satu tim wakil daripada Filipina? Kalau tak silap saya dia tak main. Apa nama tim tu dia? Harambe macam tu. Harame kot. Kalau tak silap saya lah. Bang Gaming ada. Bang Gaming sekarang jadi pilot. Dia nampak okey. Saya diam. Dah keluar tu. Dia macam ni. Relax lah. Jangan jadi apa ni, lalang lah. Dia memang Sanhok ni memang bukan tempat you all sangat lah. Tapi sebenarnya kau tunggu je. Kau tengok Miramar sekejap lagi Memang tempat permainan untuk you dua lain lah bro. Fulus. Money makers.
Tapi orang Eropah ni muka betul-betul matang. Sanhok susah nak predict di mana chicken. Betul? Sanhok ni susah sikit. So tak apa, relax tunggu map besar. Oh, ini tim All Boy masuk sini So ni tim Rusia lah kot. Tulis. Rata dah tim Malaysia. Tak apa. Okey, tak apa. Relax. Baru map pertama. Santai. Kau tengok sikit kepala macam. Apa dia? Ada. Itu 4MV. Dan 4MV je. Untuk grup ni 4MV je. Kau tanya je. Aku tahu semuanya. Semua dalam kepala otak. Engkau. Dua tim Brazil sekarang ni. Cantik macam bubu. Tapi sayang dia kena balik. Tim dia, apa nama tim dia hari tu Aku rasa dia tak main ni kat PMWC kali ni. Nama dia macam kilang-kilang sikit nama tim dia tu. Lupa lah. Sama Amir, thank you. Megat, thank you. Ridwan, thank you. Memang kena. Alpha 7 jangan main-main loh. Tembakan diorang tajam seperti. Memang tajam. Kalau kau tengok aku tengok siapa punya TikTok hari tu Mafioso kalau tak silap. Memang gila tu dia main. Memang sharp lah. Tembak sharp tu. Memang movement pun memang padu. Kau tengok kat TikTok dia. Kau tengok dia buat highlight dia. Memang keren bad. Influence Rage. Nama team yang kena ban tu. INF. Yes, that's right. San, janganlah duduk di masa lalu. Dah 2024 ni San. Betul juga. Dia macam brotherhood sia. Ui, tepat. Astagfirullah. Kematiannya sangat kejam tu. Sakit. Benar. Untuk mem kecil ni 5 point. Saya setuju dengan Suncon. Benar. Kalau dapat 10 point ke atas 2 digit lah kat map ni dah kira bonus teruk ah, Itu dulu San, itu yang point dulu. Tiba-tiba tim ni ada 500 point, nak ke 1000 dah poinnya. Main gila. Satu hari 200 point. Kau tengok tak PMCS kan ni? Point diorang banyak-banyak tu. 400 point, 500 point. Macam gila tu. Main 4 minggu 500 point. Ya. Iyalah tu. Main 4 minggu. Sebulan main. Sudahlah kau puan. Sudahlah kat keyboard. Tak. Buat kalau komen. Tak. Astagfirullah. Alah dosa saya ni. Kena fitnah. Ahmad next vision apa je plan Ahmad dalam e-sport ni? Saya rasa saya nak jadi tukang bancuh Milo untuk tim-tim yang saya akan masuk tak lama lagi. Ada shotgun Tak nampak gameplay shotgun Masih belum. Mungkin bukan map ni kot. Tu ada DBS. Refuse pegang. Masalahnya siapa menang kat sini susah nak naik lagi kalau kena jaga. Aku ingat lagi time ni aku kena time tu Yudo Gang lah. Kita ni lah kita sejarah balik lah. Ryzen bunuh kita orang berempat kat sini. Dia bukan clutch, dia tembak kita daripada atas. Jadi dia macam makan pau lah. Dia rata. Kalau aku main joki kira aku tak. Dia punya split lain-lain tu. Dia dah dapat sniper tower tu. Tak, Moshi Momo kau kena naik Grandmaster dulu lah, baru boleh carry aku. Main ado, main Shoki. Bisa. Weh, best tu aku pagi-pagi kan aku main ngagus je. Lepas tu tengah hari tu Zin pula datang, aku main dengan Zin pula. Kira memang dah shock tu. Aku dah tinggi, memang tinggi. Memang shock. Benar. Punya mechanical skills tu lagi tinggi lah. Boleh cakap macam tu juga. Nak hafal hero tak, nak hafal hero memang susah lah awal-awal. Tapi bila kau dah banyak main, kau akan faham lah. Sama-sama macam ML lah.
ML perbezaannya kita boleh tengok orang main kan. Kat sini boleh tengok orang main juga. Buka je kat TikTok tu. Boleh tengok. Tengok Obot main Resident Evil semalam. Teringat kat Ahmad main akhir. Gila tu. Saya tunggu ni lah Resident Evil 1 remake. Dia akan main tu. InsyaAllah. InsyaAllah. Ada skin Lubu pun nak lawa. Lubu saya tak main lah. Lubu bosan lah main. DX. DX. Tak masalah. Aku rasa gunung. Oh iya dia orang faham tu. Tak masalah DK ni memang dia boleh turun ke bawah tu lagi. Nampak tingkat bawah tu. DK Jepun. DK Donkey Kong Drift King apa HB Stop miss ya. You can see pre-pod right there, just screaming, Lamborghini, mercy, please help. Metal Gear, Metal Gear memang nak main lah. Tapi tak tahu korang minat ke tak game tu. DK Korea Oh sorry, bukan Jepun, Korea. Kontol. Tak dapat. D plus Kia. Oh sorry. Korea. Ya, annyeong. Rasanya Don Chicken ni. Manpower diorang ada. Diorang tak diganggu langsung. Dingo Xavier memang kena fight dengan power ni kejap lagi. So diorang tunggu timing lah. Kalau diorang pandai turun, diorang tengah turun. Diorang yang buat movement cantik. Kenapa diorang ambil risiko ni Kenapa diorang ambil risiko? Dalam Dingo Xavier yang ada. Okey, maknanya Dingo Xavier akan datang sebab dia tahu 2 knock. Tapi dia jaga. Oh, cantik. Mak dia pakai gun yang paling recall macam najis ni. 2 lawan 4 sekarang ni. Tak boleh lah, susah. Adakah yang Lala kena tembak di belakang kan? Tak, yang terjun 3 orang. Yelah, lepas tu yang last guy kat atas yang chicken tu, yang Thailand menang tu kan? Tak boleh. DK daripada Korea akan memenangi game kita yang pertama. Dah guys, kita pergi semayang maghrib dulu lah. Game-game juga lah, tengok juga lah. Tapi solat jangan tinggal ya guys. Can you please go to solat? Solat. That's right. Maghrib jap. Benar. Kita doakan Yudu Lions untuk perform ya. San, tolong doakan. San. Okay, terima kasih. Ya. Udang merah habis. Dekat Bangi ni udang merah habis. Baik. 5 tahun lagi lah abang merasa. Itu pun kalau dia mekar tu. Kau nak kacukkan dengan apa nanti? Okay. Ada semayanglah. Okay. Ya, benar. Thank you Ma, thank you Ali Farhan, thank you X-Koba. Saya nak pergi solat maghrib dulu. Siapa yang belum solat maghrib, silakan solat maghrib. Jangan pura-pura gila. Takut nanti jadi gila. Jangan ringan-ringankan solat. So mari kita pergi solat dulu. Kejap lagi jumpa balik insyaAllah. Ikut maghrib. Sabar dah nak isyak dah tu. Okay, siapa yang berada di Semenanjung dan sewaktu dengannya pergi solat. Kejap lagi. Bye-bye. Not to mention, I love that 3-1 split they did. They left one player there to go ahead and just handle DX Xavier, and they say, you know what, we're going to win this fight and then win the game, and that's exactly what they did. So beautiful execution from D plus Kia, and what we want to see here, and the rest of these teams now, got to keep an eye on the squad here, because, I mean, even though it's only one game, like I mentioned, this is a 3-day tournament. Matches like this, points putting up on the board could be absolutely massive. So high value. When it comes to these group stages, they're chasing the lion's share of that big milli. You do not want to be the bridesmaid on this one. You want to be that bride coming into this tournament in these group stages. Going to the survivals,
really far from ideal, and we are going to be looking to see if they can keep this one going, because that is a pace that's going to be difficult to keep up with. Absolutely. I mean, it's so crazy to see Sanhok off the rip, everything that we expected of it. Now we're going to be going into 3 Erangels. So guys, make sure you don't go anywhere. We're going to be right back after this break. New adventures bring new challenges. Even as the heat rises, dandruff and grease won't stand a chance. With new Clear Men, powered by triple formula technology. To eliminate dandruff, itch and grease, gives you 8 hours of freshness and 100% dandruff-free hair. New Clear Men, 0% dandruff, 100% confidence. And that's match 1 here of our PMWC 2024 kickoff in the group stage. Going the way of D plus Kia. I don't think I would have expected them to win this one, but I will say this. Sanhok, they had zone the entire time, playing from the high ground. But Klarz, to be fair, you were commenting on the way they played that high ground was very well done. Yeah, no teams really came up to challenge them. I mean, the split is kind of a textbook split when it comes to controlling that high ground on the Northwest Island. And I think if this had been a Sanhok more mid-tournament, maybe teams would have been able to, you know, have a bit more aggression about them, maybe challenge it. But clearly they were flexing strong down towards the bottom, making sure no teams were coming that way. No team comes from the north. No team ever tries to attack that from the north. So the bottom was important, and they were able to hold it strong. If anybody was going to be challenging, it would have been Reject early in the match, but even Reject was like, you know what, we're going to be
going away from this fight. We don't want to take it this early on, and we're going to be going to Camp Alpha. It didn't work out for them. D plus Kia there with the 20 points total. And 4MV, I mean, that was just such an... Even though they didn't end up getting the chicken dinner, that was just an impressive play by them. They were just taking on fights. And at one point, we're wondering, how is this team going to be able to get out of Camp Alpha? Boy, they did it beautiful against Besiktas. Yeah. I think also when you take a look at how some of this went down, if you think about D+'s actions in the late game, obviously Power had a bit of an easier time up towards the top and then was able to get up against the cliffside. Yep. But when D+ moves down, the coordinated triple nade throw forwards in order to be able to put in the boot a little bit, and as well as that, I think it was Osal? Was it Osal with the DBS? Yep. Finish things off as well. That's why we're seeing this shotgun meta really prolific, especially on Sanhok, I would say. There are so many close range fights like this that you need a shotgun, because if you're going up against an S12K, a DBS and things like that, you sure as anything better have your own in your arsenal. Yep. And we were wondering with D+, I was actually talking about it, wondering like how much ammo do they really have in this high ground position? And I asked like how many shots do you think they've been taking early on? I think Clarissa said probably not too many. And luckily for them, because they only had I think 2 eliminations, a majority of the match. But once the zone started to close in towards a position, they could confirm those, especially from the high ground onto like D Xavier. That's when like, okay, let's start taking some shots and getting up to 10 eliminations. I did not expect from that position, considering how early things have gone for them. Well, for D+ when they're taking the shots from the high ground, the onus isn't actually on them to even take the fights. They know that nobody's coming to be able to challenge them on the high ground, so they can delay teams a little bit and kind of take stock of everything going on around, which I think is a very smart and mature play here that we're seeing from a region which does usually make mature decisions in the game. Well, they did it so well against NRX too. We saw them being able to throw Molotovs, throw grenades, making sure that that team wasn't going to be hindering them whenever they did end up making that push down. Everything that they did in that game was just perfect. Yeah, well, speaking of perfection, I think really hard to pull off for a lot of teams. Consider it's just match 1, right? Teams are just getting used to each other, kind of warming up into this, but with almost 2k damage done. And only receiving 290 damage kind of shows that high ground dominance, because it's easy to take shots from, and it's easy to avoid shots being taken back at you. It's a confidence boost as well for D+, because I think they came into this tournament quite fortunate, I want to say. If you think about their road here, they did not qualify through PMPS. That was actually DRX that did, previously Duxan. So they had to go to Rivals Cup to try and qualify. And even there, we had Mirai and Songdrong very close to being able to take them off the #1 spot. There was only one spot for them in Rivals Cup, and they were able to do it. And again, when you've got names like Osal on the roster here for a D+, these guys are veterans of the Korean scene. They should be making it to these stages. And for them, yeah, this is a big confidence boost. When the region's in a bit of disarray at the moment, I would say. Let me ask you a question then, Claris, because you were saying with Alpha 7, it's just a matter of time for Alpha 7 to win a tournament. Is it a matter of time, do you think, for South Korea to finally have a team that can compete and potentially take a trophy at one of these big international stages? Oof. Okay, so I think you're I think you're angling this for me to be like, yeah, definitely, absolutely. No, I'm actually going the other way with honestly, this at the moment. I think not right now. The reason I say that is because I actually really enjoy watching the South Korean region. I think a lot of their power in terms of star player potential is divided across too many rosters right now. I hate to start the day with this like, great job Korea, you got to win. However, let's bring back to reality. But they've got some great players. They're just divided over so many. Like Hoxie, for example, on Mirain Sejong that I was referencing from 2nd place in Rivals Cup. He used to be Duxan. Everybody used to be Duxan in Korea. And they all kind of dispersed. So I need to see some of that power back together in South Korea. Well, let's turn this to another region then. Seven, you pointed out something while we were watching. We had Inko and like 4MV almost pull off a fight. Then we had Alpha 7 rock up to the 4MV. But Inko, they disengaged. They backed away. And you were actually really happy to see that, kind of realizing, or Inko realizing, like, this is the smart move right now. It was the smart move. I wish they would have just kept hugging that left of the map, just hugging that bridge, because it would have worked out perfect for them. They would have been able to surprise brute force, but ultimately they just decided to stop, and then they ended up taking a fight with Alpha 7, which kind of backfired for them. But for 4MV, I think one of the great things that happened for that team too is that they decided to disengage between the fight between them and Alpha 7 as well, and focus more on what was going to happen with that circle, which ended up working out wonders for them. And with Alpha 7, something that I do want to mention with them is I like how quickly they were rotating through Sanhok.
Usually that's a team that tends to be a little bit slower. They tend to get into fights as they're rotating in. This time, they could have gotten into fights. They didn't want to go do that, and they were focusing a little bit more on the later game, which is good for Alpha 7. I think a lot of teams were focused on eliminations, more so than actually trying to go for the win here. You start off a tournament like this, it is the roughest circle really being up on that northwest island to be able to play things out. And from there, you find a lot of people in Camp Alpha. You can't transition out of Camp Alpha too easily. Up on the side, on the northwest side, you can't transition from there so easily. So focus on the elims. All right, we're about to head into our next match here, but I want to remind you guys once again, we do have our PMWC Violet Thunder set and S12K coming out for you guys to pick up as well. Designed based off of ILU from the PDPX Esports Outfit Design Contest, which incorporates aspects of the PMWC trophy. Make sure you guys check this one out in game and make sure you pick it up because it is time to head into our second match of the day. It is our triple Erangel. We'll head over to the stage to get ready and into it. Here we go, match number 2. Well, the first one was a doozy. Sanhok, always action-packed and a blast. I'm Hot Jukes, of course, next to John Allen, getting ready for 3 Erangels in a row. Absolutely. With the dual gaming chipsets, 144Hz AMOLED screens, the GT20 Pro will equip teams with up to 120 FPS, which is also the first batch of supported devices, offering an esports level performance and visually stunning experiences here in the 2024 PMWC. That's what you want to see. Yes, you want to see some cool plays. You want to see some fast reactions. And that's exactly what these phones are going to deliver. Absolutely. They're already delivered it here in just match number 1 alone. But here we go for the first Erangel. We see Inko out of the plane nice and early here. We'll see where they decide to stretch to. Well, actually, it looks like they're going to be taking that Milta side. The rest of the teams are going to start moving here. Pretty simple playing path, you know, very high up on the area here. So we'll see where teams are looking to drop and if we are going to see a hot drop to start things off. Now, we didn't really get a hot drop over on Sanhok. It was a little bit more reserved. I thought it might be. Hello. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Sihat? Dah makan? Apa? Tak makan lagi? Buat gapo tu? Apa? Tak buat apa-apa? Uish, maaf circle terus macam ni ya. Hello Yus, hello Imang, hello Anas. Zap. Pero kenapa tak main ML? Hari ni saya akan buat party. Watch party. Yes. Jadi tak ada ML lah. Tekuyung Sasat, Harry dan juga Spink X. Thank you for the gift. Hello Tekuyung. What's up? Jahat, betul-betul. Circle ni jahat ni. Circle ni memang jahat. Tapi Judo Lines berada dari dekat kawasan farm. So mungkin dia boleh cross awal kot. Ini mungkin game yang baik, insyaAllah untuk Euro Lines. Kita tengoklah macam mana rotation orang. Easy buat. Easy server. Waalaikumsalam style with Danny. What's up? Syafiq, thank you for the gift. M, thank you for the gift. Sanchan dah balik ke? San dah balik ke San? San surah Baqarah kot dia baca. Dia tak kembali lagi. Malaysia pun China dah okey mat. Serius tak? Yus cakap betul-betul lah. Saya dah banyak kali kena tipu ni. Okay, kita tukar cast Malaysia. Bismillah. Okey dah. Mungkin yalah. Sebab Judo Lions ni pun satu pasukan yang dikaji. Alright. Agar pasukan-pasukan Kenapa dia macam kabur pula ni? Kita tahu mereka punya win rate tu. Oh, internet saya, sorry. Internet bawang. Mereka dah lebih daripada 75% di dalam PMSL. Dah. Bismillah. Let's go. Kalau ada pasukan-pasukan daripada saya Jamal. Tapi saya dah pencin daripada Jamal. San pergi masjid, masya-Allah. Alhamdulillah. Baik. Thank you for the gift, Syafiq, thank you for the gift. Ini adalah match yang kedua. Webcam saya tutup ni. Match yang kedua. Jangan Apollo. Bunuh mereka di ZV, bunuh mereka. Kena stun grenade di situ dan akan tembak. Sayang sekali untuk Chua Chong. Kena colek awal-awal. Tapi tak apa. Sebab kalau sub dekat titik dapat apa? Tak boleh sub lah. Saya punya TikTok, saya punya account TikTok ni memang tak ada subscription. Sebab tak tahulah macam ada bug tau. You know, buat sikit. Tak tahu kenapa dia tak kuat tau. Tengok ini kerana sekutu anda telah dibunuh. Sekutu anda telah dibunuh. Dengan sound dah sekejap. Meninggalkan 60. Kalau tengok kat sini. Saya dah penuh kan, nampak tu. Dah penuh. Lepas tu saya punya mixer pun dah. Oh.
Oh, kat sini Xavier, kot. awak mesti perlu dapatkan chicken dinner sebab saya predict awak. Dah, kuat tak? So saya nak cakap satu benda lah, Jay. Ya. Maju! Betul-betul dah HMK lah. Satu benda yang saya nak sebut kau tak ada tapi dia macam membership. menakutkan Tak ada, sikit. tak ada Lancar membership. perjalanan mereka. Diorang ni tak lancar sangat sebab kalau langkah pokok kereta yang langkah pokok tu aku faham. Yang ni tak langkah pokok boleh spin ni aku tak faham. Yummy. Tak adalah kiri. Mr. Batman. Tak tahu kenapa akaun TikTok saya ni dia tak bagi untuk saya buat membership dekat TikTok. So dekat YT lah boleh. Amah Hihi dan juga Chaimi, thank you for the gift. Ni lawan dunia ke? Betul. Mendunia. Ini semua tim-tim dunia ni. Dunia. Manusia, thank you for the gift. Syukri, thank you for the gift juga. Kuat lah. Okay. Waalaikumsalam Zik. Nuin, thank you for the gift. Tahun depan on tak on Fuad. Tahun depan mana Jang? Mana? Gana. Orang kata apa? Yang mana satu ni? Juna Boys, thank you for the paper crane. Okay, ni JJ song. Juna Boys, thank you for the paper crane. Thank you. Song Lab, thank you for the gift juga. Saya tak ada JJ lah. Jadi kalau korang nak harapkan JJ, tak ada JJ dah. No JJ. Tanya di manakah pasukan sebab akaun kau daripada China. Masalahnya saya buat akaun TikTok ni bukan dekat Shenzhen dan sebagainya. Mereka dikalahkan oleh pasukan TJB dan juga tahulah. Afriana, thank you for the gift Afriana. Saya sihat Emhat, sihat alhamdulillah. From someone Ambil PUBG ke? ke Puat. Saya rasa saya budak HOK sekarang. PUBG macam berlaku ditembak. So tracking mampu duk. Terima kasih ni RM5 je. Thank you. InsyaAllah lah. Saya pun nak stream PUBG lah nanti. San, jom main PUBG San. Klasik sudah sekarang ni. Lama dah tak main PUBG. Tapi event baru ni best lah. Aku rasa best juga lah event baru ni. Thank you. Korang main belum event baru? Belum kecil. Best jugalah. Bila nak main dulu je. Okay. Nanti dok. Nak main dok. Event baru not bad lah. Aku ingat macam ini pasukan yang betul-betul busuk tapi best. Kalau kita lihatkan daripada permainan PMGO mereka, kita tidak ada. Untuk aku lah, aku tak tengok mungkin Japan punya English aku tak power lah San. KRJP yang baru-baru ini yang menyebabkan mereka sampai ke sini, tetapi buka Melayu ke? Mereka daripada kau nak tukar Melayu tak? adalah permainan yang sedikit. Lepas tu bagi tahu timer ataupun sedikit subtle. Dia diam-diam betul sahaja, tidak perlu untuk terlalu menunjukkan sangat. Adif Farahin, thank you. Thank you. Mereka boleh lakukan. Saya ada mami set yang berapi tu tau. Dapat free. Tapi 5 hari je lah. Berjaya, reject hanya ada. Best part boleh hidup 3 kali. Yang masalahnya saya benci event baru ni kan. Kalau orang tu naik pari-pari tu kan, susah siapa nak tracking. Memang susah gila nak tembak. Judo Alliance, apakah yang mereka boleh lakukan? Puan spin mami, saya memang aku spin. Kalau dapat UC free saya aku harapkan dekat sini mereka boleh comeback bagi Pesan Gaming. Alliance, sebab tadi kita dengar apa yang Ami cakap. Kat stage ni diorang boleh dapatkan top 12 kan. Kalau nak beli UC kat mana yang boleh dapat? Saya pun tak tahu. Kenapa tanya saya? Mudah sedikit untuk ke main stage. Pindah YT orang TT select. Kumpul mata yang mencukupi untuk berada. Kenapa Zafrin pari tu bunyi ni sampai dulu. Yudo, pari tu memang menakutkan pun ada juga. Sepatutnya boleh je main dekat main stage. Berapa tim Malaysia main? Satu je. Kita hanya ada satu wakil tunggal daripada Malaysia. Kumpul duit yang banyak. So, saya UC kat mana? Saya tak top 4. Saya tak pernah top 4 game ni. Nak dapatkan prize daripada survival stage pula. Sebab Adil, thank you for the gift. Waalaikumsalam Amir Syafiq. Yang mereka kena kutip dan kalau kau nombor 13 mana para boy? Para boy tak masuk sini. Para boy tak lepas dah pergi ke PMWC. Dan para boy sekarang ni bukan dengan Nova dah. Kalau korang tak tahu lah, kalau korang tak follow up dengan tim-tim China, para boy sekarang berada di tim yang ada potensi besar juga. Tapi dia bukan dengan Nova dah lah. Dia dah keluar tim tu. Allah, saya lupa lah. Tapi dah pindah tim. Di stage yang lain, so kalau ada peluang untuk perform di sini juga dan perform double di speed. Stage yang seterusnya. Sekarang minit ke berapa? Ya. Dan itu kita mahukan okey, dekat map kan, Aku tak ni sama lah. Itu map. Ya, tapi Yudo Lines betul-betul kat tengah doh. Kita nampak aku cantik. Ini berkat doa Sankon tadi. San kau doakan kan? Dan mereka ada alhamdulillah. Ini berkat doa San dan juga doa korang ni. Alhamdulillah. Ni betul-betul ni berkat. Oh, jadi e-sport je betul. Jadi e-sport. Bukan malang untuk mereka. Para boy pindah ke situ. Kenapa Yudo lain? Okay, aku 34. 33. Mereka rotate dekat sini. Aduh, tengok api pula. Yun, thank you bro.
tidak mengetahui bagaimana Yudo Alliance melakukan rotation yang begitu unik tersebut kerana tak ramai yang mendekati. Thank you juga. Dikeluarkan Apa bagi jantung kat air ni. Sekejap saja. So orang tak tahu sebenarnya. Duk doa dekat masjid berkat lebih. Benar. Sampai terima kasih jaga iraman rest. Orang tak tahu. Oh ya ke? How exactly. Sama eh? Okey, sekarang 6 saat 5. Selamat boleh kata dia masuk dalam 3. almost Okey. 100%. Kau dengar aku punya je. 1. Kuat Kuat sangat ke? Aku rasa kalau Yudo Alliance tak main, soy ngamsoy ah. Okey. Sam pergi masjid mana? Adalah. Nanti kalau cakap macam riak pula. Kalau satu hari itulah Yal tidak main, tim Squishy, thank you for the gift. Thank you, most thank you. Banyak tim tersangkut ni. Saya nak sebut nama awak ni, Ati Luna, thank you. Kawasan Lighthouse ni. Mija mana? Mija tengah menjaga anak saya. Pulau. Anak saya tengah hidup. Kerana Safa, thank you for the gift. Thank you. Ya, benar. Ni dia. Alliance membuka yang champion belum lagi di copy paste oleh mana-mana pasukan. Tapi tentunya ada sudah pakai helmet Nemo ni semuanya. MSL terutamanya yang mengetahui ini merupakan cara yang baik mungkin boleh digunakan oleh pasukan di Xavier kalau mereka tidak satu grup dengan malangnya mereka satu grup dengan Yal sebenarnya. Aku pernah jumpa kawan dia yang biru tu. Nak praktikkan tapi aku jumpa betul-betul mungkin untuk pasukan-pasukan yang tidak perlu serius ah. Yudo Alliance dekat Malaysia kan gunakan perkara tersebut satu strategi yang menarik. Yudo Alliance tahulah diorang chill je. Kau nak rembat strategi dia ada rumah. Kan tu ada rumah. Terjumpa kan. Iyalah, rumah dia kala putih. Siapa buat rumah dia? Memang boleh membantai. Iyalah buat sendiri. Kuat bagi Yal pada ketika ini. Tak ada pekerja buat. Jangan lupa jika anda pemilik. Jap. Haji dulu dah cakap belum tengah siap. Setiap malam push. Belum dah cot. Tangkut 47 tu. Aku ni aku terlampau banyak jumpa dak sistem lah cot. Tangkut 47 ni. Baru nak pergi epic. Tinggi cot RM1 Rumah dia loan tu lah. Dia loan bank ke full payment? Rumah dia. Ya. Memang aku rasakan jarak jauh sebab for Miracle Bug tadi datang daripada bagian paling kanan sekali ataupun pasukan daripada bahagian timur. Fulun 5 tahun. Fulun lah kiranya fulun. Dia azim. Sebab dekat dengan Xavier lebih dekat. Tetapi Jimmy terlebih dahulu. Tapi macam kau cakap lah. Tak ada masalah. Jimmy akan diselamatkan yang menjadi pencabar terdekat Yudo Alliance sekali lagi adalah pasukan Xavier dan bulatan. Tempat yang sangat-sangat baik. PMWC. Aku rasa sekarang kalau aku tak je lah macam PMGC. PMGC ada juga hujung tahun ni. Terpaksa sentuh. So kita ada PMGC dekat London. PMWC. Aku macam nak pergi London lah. Aku tak pernah pergi London lagi. Tournament sekarang ni, even untuk server ini pun lah. Tapi the murder tu adalah masa aku tak suka MU. Aku sokong. Kau di sebelah di Xavier, maknanya kau boleh capai ikut Arsenal tak jadi. Aku sokong. Yal berada betul-betul berjiran dengan Xavier. Aku dulu minat Arsenal lah zaman Ozil. Top 5 tu boleh cakap confirm tu kau. Ozil dengan aku sangat setuju dengan perkara tersebut. Sanchez dulu main FIFA Online 2 Sanchez di Xavier ni paling laju antara orang paling laju dengan siapa tu Aubameyang pemanggil circle ke arah mereka dan siapa saja yang duduk berdekatan dengan pasukan mereka tentunya akan dapat bulatan yang agak baik dan Yal macam dilihatkan dalam visual kita tadi, visual bulatan kita. Come on man. Ini satu visual yang menarik untuk dilihat kita juga. Bukan circle tetapi jambatan itu. Betapa ramainya orang di sini cuba termasuk. Boom, kalau stay saja mungkin boleh dapatkan beberapa mata pengisiran. Oh, Walcott. Aubameyang pula. Walcott, yes. Walcott. Aubameyang pun laju. Dia pergi London. RM1 je tak cukup tu. NRX. Dekat sana 1 pound bersama satu pound bersama RM6 tu. Ya. Aduh, Rizwan Rosli, waalaikumsalam warahmatullahi. Kenangan betul FIFA Online 2 kan Azim. Dulu lah sama-sama sisi kan main game. Pasukan warna hijau ini. Aku tak main lah. Start FIFA Online 3 aku tak main lah. Kita pilih. WhatsApp Shinichi. Selamat kembali. Brazil yang confirm akan lepas. Mungkin kau akan pilih Loops ataupun pasukan lain. Alpha 7 itu definite. Tetapi menarik salah satu note yang kau bagikan. Info ni selalu ada dalam tournament-tournament besar. Sterling mahal. Dia tak begitu. Hari tu yang saya pergi Europe pun mahal kan. Europe mendapatkan nombor kali 5 dan sebagainya. Kadang-kadang hampir juga lepas tu Switzerland dah macam pound dah kali 6. Tetapi selalu Switzerland kan dia pakai Swiss franc. Dan dia punya mata wang sendiri lah. Mahal lah sebab Switzerland ni kan korang tahu kan di antara perbankan dunia. Bagi info. Tapi itulah. Aku lebih prefer Loops. Dulu sisi rumah kedua saya. Tapi either dia lepas
Real Batman. Ikon selalu lepas. Loop tu 50-50. Ya. Yelah aku pergi £1 RM7. Beberapa knockdown tapi akan dijatuhkan Sakit semula oleh lah, zona RM7. biru. Di tangan mereka tadi terlihatkan mereka sudah pada 5 mata dalam carta mereka masih Tapi kalau kita duduk sana kan, okey. dengan £1 tu kita boleh beli banyak juga groceries. Sebab di baling dia tahu dekat belakang ada orang juga yang nak bunuh depan segi sukar tapi circle itu Betul. Tapi kalau aku nak pergi PMWC kau bagi tahu lah. Betul lah. Real talk. Ke arah utara sedikit dan mereka dapatkan circle tersebut. Boleh bawa jalan-jalan dengan mereka, maka itulah benda yang baik. Circle tidak akan berpihak pada mereka. Ia akan pergi ke London Bridge has fallen. Waalaikumsalam Farhan. Waalaikumsalam. It's okay OMLBB. Saya sekarang tengah shock mate. It's okay lah. Bulatan bawah itu tidak tersasar langsung. Tak nampak langsung. Tu apa pasal? Bahagian bawah tak tu. Okey lah kalau aku nak berjalan sekarang dengan negara yang aku nak pilih dengan bulatan yang sebelum itu. Tapi ini memang tak ada gap langsung. Jepun, Korea tak kot. Memang nak menunjukkan bahawa aku betul-betul nak ke selatan. Iceland. Tak ada langsung bagi orang dekat. Kalau dia betul-betul hujung utara tadi memang akan gagal lah. Nasib baik Yudo lain sebenarnya bukanlah terlalu utara sangat. Itu akan menjadi Switzerland mahal. Dan senang dilihat oleh pasukan Disney. Pada waktu ini mereka mungkin boleh fikirkan beberapa cara untuk menyelinap mereka. Saya tak ada lah. Saya tak tikam Mami Inferno. Tetapi saya dapat free trial 5 hari. Nanti juga skin tu. Nanti juga. Dekat sana. Aku tak risau dengan Xavier. Aku lebih thank you Squishy, thank you Resham, thank you. Xavier ni dia macam tak puas hati dengan circle kalau dia tak berada dalam kawasan tengah. Okey. Aku rasa dia nampak je circle tadi. Oh, aku dalam circle. Oh, tapi kita tak dalam tengah circle. Kita kena gerak. Dia selalu dia lakukan aku pun tak tahu nak gimana sekarang. Awal juga. Confirm gini je lah, umrah je lah. Saya pergi mana-mana dah. Maka displacement boleh dilakukan. Yal boleh ambil alih. Dari macam ni macam bagi saya kan. Saya pergi travel mana-mana kan. Pergi umrah jugalah. Mekah Madinah juga paling best, paling tenang, paling. Ketika saya jelaskan RC akan berlawan terlebih dahulu dengan power. What's on MLBBC right now? MLBBC untuk Malaysia tengah menaik. Memang tengah naik. Dengan kemenangan SRG baru-baru ni. PMGO. Itu macam apa? Lonjakan paradigma untuk tim-tim lain. Takkan beranilah meletakkan ada orang nak rush keluar dengan menggunakan TP28. Wow, boleh. Aku rasa boleh jadi ni. Bila berkat doa Suncorn, doakan Yudo Lions mendapatkan winner chicken dinner. Pada waktu ini kita melihat replay Money Makers. Apa? Ini pasukan terperangkap di bahagian luar di Tanjung Harapan tadi. Mungkin sudah melompat dan kalau mereka melompat dan sampai mereka akan jadi mangsa kepada Yudo Lions. So ini potensi markah Money Maker ini akan menjadi pemberi duit kepada Yudo Lions. Ready. Chicken. Lions lakukan cepat memasukkan mereka ke dalam circle. Kita harapkan mereka dapatkan result baik. Sebab inilah Raja Erangel, Raja Miramar. Sebenarnya inilah map di mana mereka mula mengumpul mata-mata tinggi untuk naik ke dalam carta. Dan kita harapkan mereka boleh naik dalam carta cepat-cepat. Dari game Erangel ini terus Astagfirullah. Jangan dosa. Kepala map 1 siapa chicken. Okey, bad. Di mana mereka lemah yang dosa. Tak adalah saya ada info pun. Dia ada odds dia. Astagfirullah. Pak Haji jom PUBG lama tak main. Anak main ngocot. Anak main ngocot cicot. Kau bait member. Kau suka bait aku. Aku pergi depan, kau pergi melilau. Tengok pokok lah, tengok ni lah. Tak nak lah. Thank you ni chat. Thank you RM1 lah. Inchat thank you Sunny, thank you Kizik. Thank you. Kenapa skin selalu off? Rasanya itu peraturan yang ditetapkan kot. Skin yang diorang pakai ni pun mungkin itu official skin untuk tournament ni. PMV, TRX, oh my god, circle Yal kena fight tapi Yal boleh. Serius. Laluan diorang ni boleh ni. Ya, benar. Yudo Lions, let's go boy. Macam kau cakap, aku betul-betul kagum dengan kedegilan di Xavier ni betul-betul nak pergi ke tengah sebab mereka ada 3 orang bukan 4 orang. So kalau Lamborghini tu salah rotate, Chua tidak boleh backup dia untuk dah jalan naikkan dia balik walaupun Dok. Betul kan Dok siapa kan? MV akan dibakar. Cantik, kena bakar oleh Jimmy. Gua dah cakap dah. Yudo Lions memang akan mendunia ni. Ini kali lah. Kan 3 orang je ke? Yudo Alliance hidup dengan kesemuanya. DRX pasukan Korea akan menjadi halangan mereka selepas ini. Tetapi pasukan tinggal 10 sahaja. Pergi Kelantan je buat sana pakai rial 10 yat.
Auto akan mula untuk tak pernah lagi jejak kaki dekat bumi Kelantan. InsyaAllah lah satu hari nanti. Buat sambung kini ku nampak muka jerawat pun dia boleh nampak sebenarnya. Mulalah. Sarawak pernah pergi dulu kecil, waktu kecil. Kelantan tak pernah. Kawasan hadapan ini ada Kedah tak pernah. Perlis pun tak pernah. Di knockdown, dibunuh secara langsung. Tak pernah pergi Kedah lagi. Pening pernah. Pening dulu kan ada tournament PUBG kan. Aku dah pernah. Pening. Judo Alliance itulah wira negara Langkawi. yang sekarang ini ada peluang untuk mendapatkan chicken dinner kalau mereka boleh settlekan squad DRX. Langkah suka tu Langkawi nama panggilannya. Belum lagi nampak meyakinkan untuk mereka dalam game ini. Game awal tadi pun tidak sebegitu. Tak pernah, aku rasa Langkawi tak pernah aku jejak. Sekali lagi Ponbit dan Yami menjadi dua orang terakhir. Tapi adik Lok, Tianba berjaya dijatuhkan. Genting ada pun ada. Jadikan gergasi, selalu dijadikan aim. Pasukan China kalau kita boleh kalahkan game ini akan menjadi senang. Itulah kata-kata player-player sebelum ini. Apabila berhadapan dengan pasukan seperti 4M ataupun Nova, kali ini Tianba. Sini boleh main tapi itulah main tengah kereta lah, kereta hilang lah. Dengan pasukan daripada Alpha dan risikonya adalah orang atas. Tapi selalunya orang atas akan tekan bawah tu kot. Sudah pun dikurangkan. Mereka ada 4. Bukan Langkawi Sanhok, Langkawi. Belis lagi panas daripada Mekah. Ya ke? Tak. Berapa panasnya? 3 lawan 3. Situasi dia tembakan daripada Jimmy. Tapi dilepaskan dengan situ. Satu jatuh. Dilanggar kill lagi pilih sungguh betul. Zion buat tanya sangka bila nak balik Sungai 2. Orang sekarang ni akan dicari. Kena tangan dia baik. Oi. Hati-hati. Dia ke belakang tapi dulu menembak. Cuba. Dia dapat satu. Dia mencari yang kedua sekarang ni. Letupan yang hampir menjatuhkan Adelo. Tapi ada bro. Dia akan settlekan dia adik. Sekarang ini peluang untuk Yalcik. Adik terbuka luas. Adik. Sangat-sangat luas. Oi, cantik. 5 kill sekarang ni untuk Yudu lain. Satu playernya Leon dah dikorbankan. InsyaAllah Hasan akan balik dia kata. Boleh insyaAllah nanti. Kalau dia balik dah akan balik. Akan bagi tahu. Jen thank you RM2 dengan pasukan Yudu Alliance 5 markah sudah pun berada dalam tangan 5 dengan markah. So yalah good start. Akan sibuk sesama sendiri. Balik InsyaAllah Yudu Chicken ni berkat doa Sankon. Kerataan yang diperlukan sekarang ni lagi ramai rata lagi bagus. Kena gerak. Sebab kita mahu Yal punya kemasan. Datang polis Roger. Jauh lah polis. Jauh masalahnya. Ujung-ujung tu. Adakah masa lagi mau ke Serosok Military Base? Panas ke? Ada orang kata lagi panas daripada Mekah. Takkan lah. Ini aku tak pasti. Adakah ni bagus untuk Yal ataupun tidak? Dia tak perlu kisah pasal 39-40 tak panas. Tak lebih Mekah lah. Kat Mekah tu 56 bro. Panas dia. Hari tu saya rasa 56. Tapi time aku buat apa ni hari tu, dia ada air-air tu lah. Dia pancut dekat atas tu untuk sejukkan. Dah berkali-kali dia turun ke bawah dan ke bawah. Ayo thank you. Dia macam ya dia basahkan. Tapi contoh kau basahkan kepala kan, rambut kau basah kan, sekejap gila kering. Kejap gila kering. Walaupun tadi macam tu nampak seperti intensif. Time belum puas. Masih lagi ada 4 orang dengan ketiak kau basah lah, memang basah. Takkan kering lah ketiak tu. Aku ingat lagi hari tu aku dalam ihram kan. Hijab siap. Kau boleh bayangkan tak? Kau tak pakai spender, lepas tu kau pakai ni jangan kain ihram kan. Berketiak. Memang lencun. Memang gangsterism. Bau gangsterism. Memang gangster. Kan kita tak boleh nak kemaskan diri juga kan. Memang gangsterism nak bau melecak. Di baling sekarang ni adakah mafioso akan terkena itu tidak? Yelah kita kan dalam pantang larang ihram lah. Jadi tak boleh nak mengemaskan diri lah. Nak pakai sabun pun tak ada. Rambut tak boleh. Time tu sebelum tahlul ada lah lagi. 50% server kita sekarang ni daripada SEA. Jadi kalau kau tengok orang-orang yang buat haji tu, yang serabai tu, memang disebab dia dalam pantang larang kan. Itu sebabnya. 10 mata penyingkiran. Tak kisah awak. Ya, tapi ada memang tak ada buat apa-apa. Kau nak mandi kau. Tak ada bom tu. Dah dia berjaya dapatkan satu. Jimmy serius tak? Apa jenis punya balingan bom Jimmy? Cantik siap bom dia. Memang sampai ke atas doh. Kita keras ke untuk mendapatkan balingan tersebut? Real. Memang real. Ini Nemo. Ni kau jumpa tu kan rumah warna putih. Plus Y square je ya. Kira macam rumah warna putih. Jimmy sekali lagi Tiara menggunakan mafioso akan di knockdown sekarang ini. Alpha 7 mungkin juga akan kekurangan player kerana mereka dan Tian masih lengkap dengan 4. Oh kau snorkeling lah, snorkeling. Yami 2 grenade on the way, nyawa tinggal separuh.
Mandi basah badan. Mandi boleh lah tapi tak boleh pakai wangi-wangian. Tak boleh wangi-wangian, sabun tak boleh wangi. Cuba untuk dapatkan sebanyak placement point yang boleh kerana Cookie, thank you for the gift. Mereka cuma ada satu. Berapa kali sehari dapat mandi? Boleh je. Tak boleh. Tak boleh, kau tak boleh wangi-wangian, tak boleh. Ke kawasan untuk dia panjat ke langit itu. Kau tak boleh nak shift kau punya jambang semua tak boleh. Sampai selesai. Sampai kau dah selesai. Out. Jap. Fuad doakan aku nak Dengarkan San. Kembali dengan 6 mata pemikiran. Razif, insyaAllah mudah-mudahan awak dapat masuk universiti dan awak menjadi student yang baik dan culture shock dan menjadi betul sebab ada murid-murid student yang culture shock bila dia masuk universiti. Baru-baru ni aku baca dekat Facebook San. Dia masuk universiti dia dapat PTPTN. Dia dapat PTPTN, dia joli. Dia pergi berhuha. Dapat satu lagi lah, Jack. Jadi bila awak masuk universiti nanti, ingatlah mak bapak sebelum nak buat benda-benda yang tak elok tu, ingat mak bapak. Allahu Akbar, ya Allah. Mula untuk menembak sekarang Karelo. Meletuplah pula. Sayangnya. Dia akan jumpa dua tetapi Jimmy ada lagi. Olio maafkan saya. Itulah player saya nak. Ya, betul. Jadi mudah-mudahan awak dapat masuk universiti dan dapat menghabiskan pembelajaran awak lah, insyaAllah. Mudah-mudahan. Dia sebenarnya peluang itu bukanlah 4 lawan 1 sebenarnya. Bagi Fuad mana lagi best? Mekah atau Madinah? Okey, ini daripada pengalaman saya. Tim yang lawan dengan Olio tu menang. Kalau dekat Madinah, dia akan rasa ketenangan tau. Awak akan rasa ketenangan. Nak iktikaf tenang apa semua. Dekat Mekah ni dia agak havoc sikit. Sebab orang datang nak buat tawaf apa semua. Tanya San, kita tanya San. San pun dah ada pengalaman hari tu. Bagi kau Mekah dengan Madinah, mana kau pilih? Masa bila gila kau pergi bulan 12 tu ke? tak pernah pergi lagi. Hari ni memang jahat. Bulan 12? Ya, dia jahat betul. Dikeluarkan tapi mata tu mandi. San, bulan 12 ni jom San. Sangat-sangat meyakinkan permainan daripada pasukan Judo Alliance. Walaupun mereka sebenarnya tapi okey. Nak bagi tahu Madinah ni tempat yang tenang lah. Itu mengelakkan daripada dia. Sebab bila dekat Madinah ni macam kita dah selesai kita punya umrah apa semua tu, kita pergi Madinah untuk bertenang. Untuk beribadat. Ziarah Nabi. You know what I'm saying? Kita ziarah, masuk Raudah. Macam tu kata. Azam San, insyaAllah azam dia. Yanba mendapatkan knockdown tersebut. Okay, let's go. Malaysia dah terkorban, dah terkeluar. Yanba 12 mata di lapangan. Adakah tahun China adalah tahun Alpha ini? 7. Dah lama tak nampak tim China perform. Betul. Tahun lepas tak ada tim China menang. Dah lama sangat. Kita dah lupakan dia orang ni sebenarnya. Kita takkan betul, Harit. Kira nak ziarah dan iktikaf lah. Betul, memang aku sangat berapa bajet? Dia bergantung dekat agensi yang awak pergi tu lah, travel agency tu. Permainan PMGO pun mereka sudah kehilangan sinar dengan cerita nak masuk Raudah kena scan. Ya betul, korang kena ada nusuk. Kena ada nusuk sekarang ni. Tapi pada waktu ini Tianba mungkin jawapannya ialah di rata dengan Xavier. Terjawab dengan satu bom pula. Tapi konsisten top 5. Juga akan berjaya untuk dijatuhkan 17 Xavier top 4 bagi mereka. Ada 13 poin sekarang. Bagi permainan kedua. Tianba boleh chicken. 2 elimination. Tianba boleh chicken. Sekarang ini kita akan melihatkan permainan di Torik 2 bulan tu dah haji. Top 3. Itu apa benda Fuad? Tak payahlah kesian tu. Kesian tu, tak nak. Malah nak kupas pasal benda tu. Dan basic task ini hanya mampu menjadi penerus AI keruh. Kalau yelah, nak macam mana. Malah biarlah diorang. Terlebih dahulu. Jika tidak peluang mereka untuk menang. Salah ibunya lah. Anaknya tak bersalah lah. Markah dah ada 3. Mak dia yang bercerita. Mak dia yang cerita benda tu. Mak dia banggakan anak dia lah. Ya, dia sebenarnya haji ni kau kena balik baru kau boleh dapat haji tu. Ibadah tu baru dikira. Jadi bila 2 bulan tu tak mau mais belum balik lagi. Jadi tak dikira lah hajinya macam tu. Sekian. Tapi mak dia bagi title haji dia. Macam tu lah. Tak payahlah kita nak kupas. Minta gaya ni macam Putri kali Torik tu anak dia. Dan Alpha 7 dah buat satu choke point. Dia nampak segala tingkat. Aduh. Afiq, thank you John, thank you. Cakap analis, thank you. Kalau dia boleh tembak Alpha 7 team mana? Alpha 7 team Brazil. Kalau dia tengok ke mana. Tapi Carilo memang sehat ke? Sehat Zan. Sehat alhamdulillah Zan. Apa Zan?
Betul. Macam mana anak Azan? Macam mana Azan? Anak. Itu kata ada operation Lihatkan Tianbah tidak melakukan apa-apa. Berapa bajet? Itu dah baca lah tadi. Dah baca tadi. Masa untuk dimainkan stage yang ke-9. Siut lah siapa yang komen tadi. Sekarang semua perlu maju ke tengah. A7 tak perlu risau. Dia ada kawasan tengah, dia kawasan kompak, dia ada kawasan high ground. Okay. Bukan yang paling optimum kalau nak main sekali Mr. Bean tu. Kalau dia lepas cantik. Memang kena bom lah. Memang kena makan bom lah tempat dia berhenti tu. Assalamualaikum. Dengan kereta kau kat situ lagi. Bam. Tak mungkin dia akan terlepas. Dari tangan dia paling letupan akan berlaku. Dia berjaya diri dan berjaya untuk gerak ke belakang. Tapi itulah. Kalau kena api tak boleh apa juga. Kan sekali satu lima saja akan dia paling api-api ada 5 Puji Pak. Assalamualaikum Haji Fuad. Ya, waalaikumsalam Puji Pak. Bapa banyak gila dia orang pajau. Ya Alpha 7. Jangan Puji Pak. Terima kasih RM5-nya. Waalaikumsalam. Allah. Semoga murah rezeki. You duk. Berjaya ke yang last? Tak mati lagi sebenarnya. Mungkin A7 yang kena knockdown. Mana tim belakang tu? BFK, BJK. Satu orang terlebih dahulu. Dan masih lagi 2 orang. Aku ingat lah waktu PMPL. Macam manalah. Di mana ya? Dekat wall tu. Kalau dia tengok di play ni, dia orang rasa sakit doje. Dia orang boleh chicken dengan mudah. Sebab sekarang ni basic task boleh chicken. Lala jadi 50-50 dia ni. Kodan tak nak balik ke sini nak main BB ke? Memang ada harapan sekarang ini. Tianbah mungkin tak tahulah buat masa ni tidak kot Kodan. Mungkin di masa hadapan insya-Allah. Terima kasih RM1. Thank you. Oh, masih lagi 2 lawan 1. Memang saya kau cakap lah sebenarnya basic tak boleh menang. Sebab Alpha 7 tadi memang Alpha 7 punya game tu. Tapi bergantung pada basic kan kalau ada frustration kita ya, mungkin dia dirasuk. Alamak. Semangat. Tak ada grenade tangan dah. BJK ni tak ada heal ke? Seperti utility yang banyak kill bukan. Tak ada apa. Okey. Banyak kill. Kekurangan. Dia China ni tak ada tanah untuk main. 15 Tianbah. Tak ada grenade untuk main. Backside tak ada barang healing untuk main. Tianbah lah kot. Betul. So adalah kekurangan. Buat main body cam. Ya tak Boleh. InsyaAllah nanti. InsyaAllah nanti Tianbah 15 kill. So advantage sekarang balik semula pada basic task sebab mereka dalam Waalaikumsalam Ijaz. di mana circle ni akan menutup main first aid. Apa pun Jamil Motorsport number 1. Bijaknya dia baling flash grenade dan dia akan boom. Go. Peluang pula untuk pergi masuk dalam. Tak ada BJK tu ada lagi. Balik batu terus belah. Dia memang dah kena lock dengan 2 tim ni. Dalam rumah tu ada orang basic task boleh tembak dia juga. Dia dah kena lock dengan 2 tim. Paling satu lagi dan sekarang ni tu dia 16 kilo tu San. Tak ada apa-apa lagi. Mungkin nak dapatkan MVP. Dia mati pun lantak ada lah. Tapi kalau dia chicken Tangan DBS saja akan memenuhi diri pada Ronaldo. Satu pen akan dikeluarkan. Dia tak nak bagi kill. Dia 2 lawan 2 sekarang ini. Alpha 7 dah buat gerak langkah dia dulu. So memang chicken. Walau dia dapat tembakan daripada Revo cantik macam bunga. What? Betul-betul dia tak tunggu apa dah terus lompat shoot. Aku rasa A7 yang menang kan? Tak mungkin dia orang Tianbah menang. Bukan Alpha 7, Alpha 7. Tak. Cameraman? Tak mungkin. Alpha 7 yang menang. Cameraman? Revo tu memang kena izin. Cameraman, lain macam Alpha 7 ni. Macam mana dia boleh mati? Standard lah. Hari tu PMGO pun Hari tu PMGO pun diorang pegang tempat pertama 2 hari straight. Hari ketiga tu diorang dipotong. Dia 2 kali jump. So, satu tu member tu tengah tengok kali ni diorang champion. Kita tak tahu. Dia kena headshot kot. Daripada orang yang macam aku harap ada Messi CSGO tak yang skin yang bersinar-sinar. Analis kita secara lebih panjang lah. Sebab saya malah nak analiskan benda tu. Saya malah nak kaji tapi saya harap apa bagi aku negeri di bawah RGB post kita boleh. Saya tak pasti macam mana nak menceritakan. Begitu dahsyat sekali. Kenapa? Banyak lampu lah kiranya. Meriah doh. Meriah doh ayah yang rumah. That's right. Tapi kalau kau pergi Arab pun banyak ni lampu. Baik saja. Kami diberikan kalau lampu yang memang lampu kalau 5 saat, 3 saat, yang custom 2 saat. Oh, pam. Real. That's right, real. Memang real. Afiq, thank you. Edward, thank you. Hafiz, thank you. Kita lagi. Alright guys, kita pergi pada analis fitness sekali lagi. Sekali lagi okay guys. Dan saya buat countdown sebentar. Malaysia ada Udulance. Tapi diorang dah terkorban awal tadi. Tak ada awal. Tengah game juga lah. Malaysia nombor 6 tadi rasanya. Iya. Mari moment. Saya cakap banyak dah lompat terus duk. Tu satu. Yang satu ni. Oh, lagi seorang lompat. Okay. Dahsyat. Asal anak aku dah set operation. Oh, okay. Semoga dipermudahkan lah Azan Semoga dipermudahkan urusan Azan dan juga anaknya. InsyaAllah. Berarti mana sekarang? Saya masih O2 lagi. Tapi saya banyak main hot. Choki sekarang. Mula-mula kami menang semua game.
5 game terakhir liga tu kan mula. Kenapa sound macam belacan balik ni? Kalau peminat A7 jangan terlalu happy. Pindah English balik English. Oh, pindah pula tu. Lepas tu lajukan Sanhok tu kita nak pergi Arab Brazil. Betul lah. Arab. Ya, aku cek Arab jap. Cek Arab jap. Ni. Ada ke Arab? Espanyol. Ish, tak boleh. Espanyol ada perempuan. Indonesia kejap. Tak best. Thailand. Habis tu. Menekan. Aduh lah. Shot, Mat, kau tak nak buat team macam solo suit. Memanglah. Prof Min kau sudah collab. Tak ada lah, bahasa ni je lah ada. English je lah. Kasih pigong angkol dulu. Dek. NP. Kasih pigong angkol dulu. NP Nepal. Thank you Shot, thank you for the gift. Aizat Aswan, thank you. Nadia, thank you. 2 minit lagi. Ada 2 kali ni. Aku buka English. Semat juga trailer diorang ni. Trident ni tu apa? Saya pegang Trident ni semalam macam tak ada function. Satu benda yang saya tak suka pasal event ni kan, underwater tu yang macam ni kan. Hello, I'm underwater. Dia punya tempat tu terlalu besar. Kat sana ada pakai SIM STC tu tak? Saya tak pakai STC, saya pakai Mobili. Dulu waktu pertama kali saya pergi sana, saya pakai STC lah. Lepas tu kali kedua tu saya pakai Mobili. So STC ni kalau korang tak tahu, itu adalah telco kat sana. Gidia ni pula adalah satu tempat yang di mana dorang nak buat macam e-sport center, tempat fun center, lagi diorang buat macam semua benda yang permainan kat situ lah. Kata Aizat, thank you Aizat, banyak pula giftnya. Thank you. Dah lama tak dengar khabar. Saya sihat, alhamdulillah. Amal lari topik sikit. PRX ke Sentinel? PRX lah. Easy. Map ke berapa? Kita nak masuk map ketiga lepas ni. Sankon. Aku tak main. Pasal aku tak semangat doh. On the go. Kau punya stream bahasa Melayu ni macam sangkut sikit. Aku sorry, aku dengar orang putih lah. Sebab San. Welcome back everyone to the PMWC as our second match is finished off. Udang merah sedap tu San. Hari tu aku makan tiga. Aku makan udang merah. Aku makan Musang King double A. Lepas tu aku makan Butter King. Woo! Tak apa Fredo, I dah minat awak. Tolong cakap nama saya kejap lagi boleh tak kat stream? Cakap yang awak minat saya. Malam ni aku free Fuad, esok aku tak kerja. Aku malam ni aku nak main Shoki lah. Waalaikumsalam Aifan Azrik. Ya, malam ni kau nak apa? Nak udang merah? Kau pun nak udang merah on the go? Saya kenapa semua orang suka udang merah? Kan? Selain udang merah aku suka apa? Blackton? Yes sir, Blackton is my top one. T20 ni. Tapi memang sedap lah Blackton. Dia kalau macam udang merah ni dia bergas sikit. Aku tak minat sangat lah gas-gas ni. Dia racist buat. Kau cakap kau racist tu. Okay. Betul udang merah tu ada gas sikit lah. Tapi ada setengah udang merah tu dia gas dia kurang tu. Jadi bila kau makan tu kau akan rasa dia punya lemak dia dan manisnya. Mungkin lah. Sebab hari tu aku dah makan Blackton dan aku rasa dia B aja.
And it's okay, you know what? I Yes. take my chances. He goes out and no one else shoots at him, which is very interesting. But the Mungkin. big story for me in this match, obviously, Alpha 7 taking the win. Tiamba. Tapi kalau kau yeah. Tak, tadi aku pergi beli barang dapur. Lepas aku balik daripada Jumaat lah. Lepas tu aku dah ada niat dah aku nak pergi beli udang merah. Tapi bila aku dah nak balik tu, perut aku memulas sakit. Jadi aku terus kena bergesa balik lah. Kalau tidak aku dah makan durian live sekarang ni, no, tak live durian eating. You know. Tapi udang merah pun mahal lah. 20 juga lah. Tak juga. Aku punya sini RM30 ke 35 sekilo. Mahal lah tu. Yalah tu. Dead to Yalah rights. There was tu. no way they were going to make the Tapi transition. 35 They murah somehow lah. Kenapa almost kat did. sini mahal And Mungkin unfortunately, we sebab had a P90 dia run power out of tu. ammo there for a second to try and get that going. But I still gotta give a huge kudos. Kat sini tu kat mana? What is it, 15 eliminations? Shah Alam ni melampau. 16 eliminations. Shah Alam So, tu. Tiamba comes out of the Chinese region as Berak kat bukan. Orang asam yang Hakim cakap saya noob. Okay. Please, I respect yang 47 bintang. Mythic. Ni bro. Aku gerak dulu buat. Gerak dah. Aku nak kena settlekan video lah. Okay, silalah. Dah lah. Jauh juga. Aku pun gerak. Gerak. Salam. Dusan dah gerak duk. Dah tak ada orang nak memborak dah. Borak dengan saya lah korang. Please lah. Lama nak try udang merah ni lepas aku kata favourite kau. Try Hakim, try. Dia kadang tu awak akan jumpa udang merah yang bergas sikit. Dia berlemak dan manis tapi dia bergas. Ada setengah udang merah tu gas dia kurang, dia berlemak dan dia manis. Saya paling suka yang kurang gas tapi berlemak manis. Yang saya suka. So yeah. Ahmad korang main ke semua DLC Resident Evil? Boleh tak saya buka Steam sekejap Belum lah rasa. Tak lah, saya buka kat PC lagi satu lah. Ada DLC lain ke? Yang hari tu saya main Rose je lah. Din ada. Sekejap, saya check balik. Din ada. Obot nak main semua. Itulah saya tengok hari tu Obot. Saya tengok juga Obot main Resident Evil. Mana ni? DLC dia main. Perempuan rambut dah panjang belum? Dah agak panjang ah, Tak adalah panjang yang boleh sikat lagi, belum lagi. Tapi dah panjang lah. Separate way dalam satu jalan cerita. Tu dah main. Saya dah main dah. Saya dah main dah. Lagi DLC You tell me now. DLC apa lagi? Saya nak habiskan game hantu hari tu lah. Cuma malam ni tak tahu. Malam ni tak tahu larat lagi ke tak larat. Obot main Resident Evil 8 Biohazard. Itu dah main lah. Mak ai tu try ke melantak. Dah try udang merah semua 2 bakul. No. Gila. Betul. Ini memang macam balas dendam dengan udang Apa udang merah tu buat dekat awak Resident Evil 2 Claire Redfield. Let me check. Dah main belum Ada restream ke malam ni? Nanti hujung-hujung stream ni saya bagi tahu balik. Saya live lagi ke tidak. Duckbird, thank you. Apik, thank you. Resident Evil. Malam-malam kan best main game hantu. Dia ada DLC ke? For the longest time, especially with like Tiamba, we saw those teams not being able to use the DBS when some of the other teams were using the DBS, and they were just being outgunned when it ni tak ada DLC boleh main Claire. Right. Mat try datang sini Melaka Aheng Melaka viral. Tiba-tiba keluar slang lain tu. Diorang Blackton 60 saja. Babus 1 kilo. Murah juga Kat sini Blackton ni 80 kalau tak silap. Tapi malas lah nak try Blackton. Saya pernah try hari tu dia macam tusuk. InsyaAllah Melaka boleh bawa anak saya jalan-jalan. Deeps, thank you for the gift. Dia boleh pakai Claire Ahmad. Jalan cerita dia berbeza sikit.
Boleh juga. Sebab hari tu saya main Leon je. Okay. Ya, saya tengah fikir saya dah main ke tidak. Makan belet tu nanti rasa duduk. Dan kan. Jadi Chen, thank you for the gift. Ni dia Mafioso. I am okay. There's a lot of tournament and we have to keep ourselves on the ground and keep going. I like that. Keeping themselves grounded. It's only their first win. They have to get themselves top 12. That's right. Waalaikumsalam Mr. Kambing. Cik tapak kuda dah siap ya. Cik tapak kuda dah siap. Please tell me your location. And take the trophy home. But there always seems to be something that steps in the way. What do you think it is, Revo? Acho que a gente achou esse problema, a gente conseguiu consertar. Era algo interno, então a gente resolveu. Tapi lah Mike nak tengok gigi. Agora a gente vai trabalhar para ser campeão se Deus quiser. We found out the problem. We identified what it was and that's it. We are going to work to be the champion. Price pool berapa ni? 3 juta dolar. 3 juta dolar. But they know what the problem is and well, we'll see. We still have quite a few games, but one last question for you. Dia pakai guard boxing. Mafioso senyum sikit. Creio que todos os times têm muito potencial, mas nosso maior inimigo é a gente mesmo e a gente vai batalhar para sempre consertar. Tapi lah Mike tu. Orang tengok gigi dia. I think everyone can do. Everyone, they are all great teams, but we are our own enemies and we're gonna work. Bapak dah lagi mahal daripada ML. ML pun 3 juta dolar price pool dia. Champion dapat 1 juta. Price pool tu maksudnya keseluruhan tournament tu ada 3 juta dolar tapi didistributkan. Ada pembahagian dia lah. Nombor 1 sekian-sekian, nombor 2 sekian-sekian. Macam ML 3 juta dolar, champion dapat 1 juta. Macam tu kata. Cakap sikit. Terima kasih info. Cakap sikit makcik. Van Skywalker, waalaikumsalam warahmatullahi. Champ berapa? So dia ada stage dia tau. So sekarang kita berada di stage grouping. Bermaksud dekat grouping stage ni nombor 1 akan dapat $70,000. Lepas tu top 8 akan mara terus ke main stage kan. Main stage siapa dapat nombor 1 $400,000. Obot slow man. Main receiver dia slow. Quiz loot tak habis geram tengok. So awak nak cakap saya pro player ke? Yes. Kalau nak cakap saya pro, cakap je boleh je. Saya terima je pujian. Tapi terima kasih lah. Saya puji lah. Aku jadi riak. Out of all the teams here, all the teams, it is not over until it's not over yet. Honestly, too many times on the last day of a tournament. It's been 2 days from the tournament. Sekolah sikit Ahmad. Player punya jalan cerita kena selamatkan. And apa nanti saya main? Saya pun dah ingat lupa ni Resident Evil 2 nya. Saya akan try main nanti insyaAllah. Berapa game ni? Ada 6 game total. So kita dah main 2 game. Ada lagi 4 insyaAllah. Arab memang banyak duit puan. Diorang invest nak dekat berbilion untuk EW. Yeah. Tapi jangan terkejut lah. Duit-duit orang Arab ni memang banyak. Duit-duit orang Arab memang banyak. Diorang Arab kan memang duit banyak. Minyak banyak. They could have utilized that 2-2 split a little bit better. They could have put, instead of 2 players on top of the mountain, they could have put 2 players on the apartments. Saya lah borak banyak. Beli lah game 3. Main Mat malam ni Mat. Okay, saya download. Cakap semua ni. So we were talking about it, right? And if you do put 2 people in the military apartment, my argument against potentially going there is the fact that sebab sekarang ni saya nak habiskan tu game hari tu. Nak habiskan game ni dulu. The Beast Inside. Lepas tu baru kita tukar game. I think these 2 games have already shown InsyaAllah. Exactly what Xavier is going to be bringing here at PMWC. They are going to be bringing these 2 splits. Kita pun minyak banyak. Diorang lagi banyak minyak ni. Allah bagi diorang banyak minyak. Catat. Baik, Yuz.
but there's some precedence there for this to be a success. OCD na. Eventually, if you do this long enough, Yes, and if oil you're money. playing center Macam Sarawak pun banyak minyak, sebenarnya banyak guna. Dream tu, kenapa tiba-tiba? Kenapa saya tiba-tiba kena spam ni? At this kind of level from where all the teams came from, yeah, you might have been able to play edge within your own PMSL region, but I feel like it's easier to play center in a down. Mas tiba-tiba orang banyak spam masuk ni, gatur-gatur ni. Astagfirullah, apa hal ni? Well, especially at the beginning of a tournament. Cautious about what happened? All right, well, ladies and gentlemen, it is time to get into our third match of the day. Of course, you know which match it's going to be. Which map it's going to be on. It's going to be Squad 77 gas terus. Ya, squad 77 gas terus. Bener ni. Ini jangan ini macam judi dia, astagfirullah. What is this? Buat Amin nak main game adventure. Ai, deadly. Awak mesti tak tengok stream saya ni. Saya banyak main game story mode. Banyak main game adventure. But, you know, nantilah kot. Saya dah lama tak stream. Wan Hadi, thank you 54 pen-nya. Ai, thank you 64 rose-nya. Thank you very much. Din, thank you for the gift. Jadi, saya nak kena, apa hal ni? Tiba-tiba orang spam ni. Remove. Sekejap. Saya akan buat kerja. Remove. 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 Aja pancing saya. InsyaAllah lah. Sebab untuk watch party ni, total masa yang dia ambil adalah 5 jam. So 5 jam ni, kalau contoh saya tak penat, saya gas dah lagi restream kan. InsyaAllah. By the way dah masuk waktu Isyak. Siapa nak solat Isyak boleh solat Isyak juga kan. Banyak pula nak kena ni. Siapa spam? Bukan dekat TikTok, dekat YT. Maafkan saya, dekat YT. Remove. Alright, bismillah Yudu Alliance. Tadi adalah permulaan yang baik untuk Yudu Alliance. Ada 5 ke 6 elimination points untuk diorang dekat game yang kedua tadi. So mudah-mudahan game ni jadi lebih baik untuk diorang, insyaAllah. Tak, maksudnya diorang spam dia bisa laju gila tu. Itulah korang kat YT tu tak nak mengomen kan, diorang masuk. I don't like it. It's tough, yeah, because I feel like I've made my opinion on this very clear. Yeah, it makes sense. And I will have to agree with you. Malaysia hantar berapa tim? Bukan hantar berapa tim. Malaysia berapa tim yang layak? Itu adalah ayat yang lebih baik. So ada satu tim je yang layak. Yudu Alliance. Okay. They're gonna have to, just loot up and start moving here pretty quick. Oh, hari tu saya main PMSS suka macam ni. Ni suka yang baik untuk tim yang berada di George Pool. Untuk tim yang berada di belah utara. They've seen 3 parachutes hit this location. They've got an M4 in the barrel and they're ready to take control. Ini memang kena lock ni. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, pandai. Dia pick up kat belakang. Tapi 3 orang pergi ke garage ni macam berisik. Oh, dear. Finds Naoto. Sakit tu hati kalau tak dapat main. Player down for them early on. And a second one very low. That is super unfortunate for CG Osaka. I mean, it all just comes down to what weapon that the other player gets, and it just so happens he landed on the M4 banyaknya komen saya delete with ni. the 6x of all things. So I don't think you got to be too upset about Lagi that. viral lah, apaan lah. But I mean, that's just how it goes. Sometimes you get that luck of the draw, and you nail it. And that's exactly what we saw for Moneymakers. Okay, dah selesai delete. Nampak tak? Saya delete semua. Itulah tu. Banyak orang komen on. Tak betul. Fahal Malaysia berapa tim yang lain? Satu tim sahaja. Ada Yudu Alliance sahaja. Di tempat yang ke-7 sekarang ni. Kalau korang tengok kat belah kanan tu.
all is good. Yudo Lions sekarang ada 11 poin. Okey lah. Untuk 2 game diorang dah ada 2 digit. Mata sangat baik. Sangat baik. Hai WhatsApp Arif. Selamat malam. Selamat malam. Komen banyak-banyak bukan dibaca pun. Baca je. Cuma itulah. Abang komen, macam mana nak baca komen YT kan? Buat mana zaman? Dia dah tak main GTA lah. Tapi server ABRP sekarang memang meletup sama dunia. Memang on top sekarang. Ya sebab Malaysia tengah mention bang. Kena tukar ni. Anak lah, malas saya dengar. Takut on the go mengutuk saya, malas. Nah, tadi on the go masuk stream. Tun adakah dia akan ditembak? Ya benar. Dia cakap apa ni? Macam tu je kena. Apa yang dia cakap ni? Maksudnya bunyi current tu. Tun tak salah. Dia salah tempat saja. Duduk di kawasan dikejar. Mat cool, kawan cool. Ya, cari apa dia cakap Yang sesuai cakap tu adalah Fredo. Itu yang mengejutkan. So saya akan cakap kat dia, J, saya dah lama minat. Tapi pada waktu ni je saya baru je menerima satu request sebenarnya. Request daripada seorang streamer yang sebenarnya tak tengok stream bahasa Melayu pun. Tapi dia cakap, boleh tak cakap dekat live stream yang awak minat saya? So yang sesuai cakap tu adalah Fredo. So itu yang mengejutkan. So saya akan cakap kat dia, J, saya dah lama minat Fredo. So jika anda tengok live stream anda boleh beritahu kat Fredo. Untuk cakap dia minat awak lah. Sebab dia tak tengok bahasa Melayu miskin. Terima kasih info. Suara. Ya betul. Macam-macam Aisan. Dia kan seorang player Grand Conqueror sekarang. So dia tak mampu mengatakan apa-apa lah. Grand Conqueror. Grand Conqueror sekarang. Dia bukan saja Conqueror tapi Grand Conqueror. Dah begitu hebat, begitu dahsyat sekali. Jadi saya tidak mampu mengatakan apa-apa. Bakat yang begitu besar tapi Matun adakah dia akan ditembak? Ya benar. Sebab stream live Malaysia tengah okey sekarang, kita dengar lah, kita tengok lah. Sebab tadi bunyi karen-karen. Bukan saya tak minat dengar caster Malaysia, tapi ada masalah teknikalisasi, you know. Ya. Pada ketika ini secara overall Okay, let's go. Bangga pun. Makal, thank you Ruzan, thank you Mizi, thank you. Cepatkan sikit, okey dah cepat dah. Tadi saja nak dengar balik apa nak cakap. Hai, what's up kick? Ya, dan ni pada waktu ini juga ramai yang menyatakan pada diorang punya webcam salah-salah ni sebenarnya. Mungkin hari pertama punya problem je kot. Depan ni diorang akan fix kot insyaAllah. Pada waktu ini lah bangga pada story mungkin untuk boom. Kerana mereka ada yummy, mereka ada momentum, mereka ada segala-galanya sekarang ni yang berterusan ke arah mereka. Tapi Alpha 7 tembakan ke arah Chuacong tidak sebegitu mengenai. 2 game tadi dia tak dapat main. Dua game dia korban awal. Ini second game ke? Bukan. Ini game yang ketiga. Akan diulang dengan Chua masih lagi hidup. Sebab game sebelum ini dia dikeluarkan awal. CCTV. Di dalam game. Di peratusan untuk di Xavier. Kau nak komen? Dapatkan kemenangan yang besar. Sebab mereka kalau dibandingkan dengan Yudo Lions mahu pun pasukan seperti Alta Eagle pun. Pasukan Circle Barat ni mereka tahu untuk mainkan. Kembang Tapi ini aku rasa kita tengah face shaming saya ni. Awak nak cakap hidung saya besar ke hidung saya kembang ni? Wah, menggantikan Bitcoin. Kau suka ke dia? Untuk 6 game ni aku predict you all dapat top 10. Saya rasa you all akan berada di top 3 hari ini. Hari ini insya-Allah. Insya-Allah. Cuma diorang perlukan satu game je untuk perform sekarang ni untuk boost diorang punya momentum tu. Dan bagi saya Erangel ni bukan power map diorang lah. Diorang memang power kat sini, tapi Miramar tu lagi tempat diorang menyelah lah. So kejap lagi kat Miramar ni memang diorang akan farm point lah. Saya dapat rasakan insyaAllah. InsyaAllah. Delay ke? Saya try lajukan balik Dah live dah. Kedua. Xavier ni satunya ialah sukar untuk kita. Hey, what's up Bliss? Hey, macam mana? Khabar semuanya sihat ke? Tapi tak boleh nak nyorok kalau amat blushing dalam kepala kita juga. Kalau bukan Chua yang saya sekarang ni kan macam nak makan samyang lah. Dia sebenarnya ada 25 markah. Tapi Mija dah masak. Pada waktu inilah. Sebenarnya adakah dia 25 atau 26 markah sebab bila korang dah kahwin, ni kepada orang yang belum kahwin lah. Baru dia Shadows. Kalau korang lelaki, suami kan. Memang seorang bila isteri korang dah masak, lepas tu korang tak makan.
sebelum dia memang boleh buat gaduh. Mendapatkan win-win chicken dinner. Lepas tu bila korang perempuan pula, bila korang dah masak, lelaki korang tak makan, tapi janganlah mengamuk sangat staff, analis dan juga coach mereka nasib tak kahwin lagi. Ada rancangan yang mereka semoga cepat kahwin lah Mankop. Lah HD lah. HD lah ni. Yang ada perkataan DNP. HD dok. Okey, jadi bila korang seorang lelaki ini dah masak, makan. Hantar korang lah, korang nak makan nak pergi makan chicken chop ke? Nak pergi makan samyang ke? Apa ke? Ada nasi kau makan dulu. Jangan tak makan. Nanti pecah nanti pinggan-pinggan. Tapi Mija tak adalah macam tu. Mija cuma macam rajuk je lah, tak adalah marah. Ya, Vietnam Mija memang cool, memang cool. Malaysia ni sebenarnya adalah negara yang agak bertuah sebab kita memberi perang besar kalau tak makan. Benar. Persahabatan baik dengan saya rasa memang stream yang lag ataupun negara Islam. So mungkin visa kita sangat-sangat mudah sebab dia kejap okey kejap kabur, kejap okey kejap kabur. Akan ada masalah travel. Memang ke mana-mana saja mereka pergi pun. Tapi itu apa makanan kegemarangmu, tempe kau makan ke juga. Mungkin dia perlukan track record yang ada beberapa orang ni. Untuk main kerana Pekak ni, tempe makan, baru saja dijatuhkan tapi nampak macam nasi makan, ayam pun makan, ayam pun makan, daging pun makan, semua makan. Semua diji kan dia belakang tu. Reda beli beras ke? Hey, saya baru je balik daripada beli barang dapur petang tadi. Tengah hari tadi tau, lepas Jumaat. Bayangkan saya seorang diri ni pergi kalau kat Bangi korang, kalau orang Bangi tahulah Bilin kat mana kan. Saya pergi beli barang dapur kat Bilin tadi. Seorang-seorang. Laki. Oh, laki. Oh, logat Bugis tahu. Oh, ya tak ya. Benar. Selalunya penghalang mereka adalah tak tahu bah kasihan. Pasukan Alter Ego, pasukan BTR. Sorry bah. Kali ni BTR yang Alter Ego. Easy, thank you Rizan, thank you. Baiklah, thank you. Saya nampak Fuad main bowling je. Hey. Sekarang tengah belajar main hook dua tangan. Sampai ke tempat ini. So, itulah doakan saya cepat jadi pro lah. Offline dekat mana? Diorang bermain dekat Riyadh sekarang ni. Sekarang apa nama PMWC semua dimain kat Riyadh. Dan tournament-tournament yang baru habis sekarang ni LOL baru habis, MSC baru habis, COD ke apa hari tu baru habis lagi dari beberapa tournament yang dah habis dah. Lawan Bahmat Bowling. Hey, sini Ci, kalau tak main hook jangan lawan dengan saya Kalau main baling-baling straight ni not my level. Okay, I nak 5 from someone. Fuad, tolong doakan kawan aku Amirul Arif nak Unida. Okay, Amirul Arif, semoga masuk universiti, semoga menjadi murid pelajar yang baik. Dan seperti apa yang saya cakap tadi, ada orang juga cakap benda yang sama macam ni. Bila dah masuk universiti, jangan culture shock. Ingat, jaga solat. Lepas tu ingat, kalau contoh anda kata ambil duit PTN ke apa ke, jimat. Jangan lupa diri, jangan pergi beli iPhone ke, jangan pergi berhuha-huha ke, jangan pergi apa orang kata, pergi beli benda-benda yang tak patut. Ingat, jimat. Ingat ibu bapa yang berada di rumah tu, Amirul Arif. Okay. Jangan gila Shinggir. Nak berkawan boleh, pastikan ada batasan. Ini dah macam stream bagi nasihat pula. Terima kasih RM5 ni. Dah sudahlah, situ lah, sampai situ je lah. Astagfirullah. Tak nasihat. Bukan, saya baca kat Facebook, ada budak tu dia jadi culture shock. Dia dapat duit PTN, dia jadi culture shock. Kita sampaikan je lah nasihat kan. Tak salah kan nasihat menasihatinya pun. Apabila datang Sabah, isterimu orang Sabah kan. Jauh buat awak, kasihan. Oi, tak apa, jauh betul buat awak. Saya orang sikit-sikit. Sikit saja. Walaupun dia ada extended mag,
Kalau tak apply PTPTN macam mana pula? Kalau tak apply PTPTN jimatlah duitnya. Ada tu kan. Bismillah. Kobe. Peneman. Vitali. Saya ingat lah Vitali ni muka jambu. Jatuh ke bawah dan akan ditinggalkan. Dan oh tak, jangan ditinggalkan. Dia bro akan dikejar nak sebenarnya. end juga. Bro nak end juga. Sekarang ini adakah dia akan Dah lah, tiket mahal Sabah sekarang ni. Tiket pergi Korea murah lagi. Dia ada musim ni lah. Nak balik Sabah memang mahal lah. Tiket orang boleh melonjak sampai beribu-ribu tu. So, itulah. Pada ketika ini nampak gaduh luar circle ni. Lawan Betul-betul nak balas dendam tu. Betul-betul nak balas dendam tu. Nah, makan. Kau nak balas dendam apa? Sini kau berhenti. Lailah. Lailah. 2 kill telah pun didapat oleh Inko. Kalau korang tak tahu Inko ni siapa, ini adalah tim yang main PMWC tahun lepas. Diorang berada di kedudukan nombor 10 ke 11 macam tu tau. Orang tak sangka pun yang dia boleh lepas ke Grand Final. Lepas tu game terakhir tu diorang dapat berbelas kill dengan Chicken Dinner. Dan disebabkan game tu diorang melonjak naik dan dapat masuk top 8. Kalau korang tak ingat lah Inko ni siapa lah. Diorang mengejutkan ramai tim, ramai orang. Kegarangan dengan 16 mata penyingkiran. Kali ini mampukah mereka? Tapi kan Fuad kena mijat time belajar. Tak, saya kena mijat time main ML. Tetapi bulatan sangat-sangat cantik untuk reject. Jimat duit beli knockdown. Ini tidak bagus untuk Alpha 7 sebab mereka tengah lead markah tadi. Aku belanja kau makan kepurung tambah ayam palok. Sadapnya bus. Dah apa lah. Tapi sudah ayam palok kau. Pedas sedikit. Kepurung tak lah. Tak minat lah. Ayam palok kau tu maulah. Inilah. Tapi itulah di Kelang ada juga ni kawan-kawanku Bugis. 6 orang sampai jadi naga dekat situ. Lambat ulti tak. Dapatlah Asrul. Waalaikumsalam Gami Margera. Baca atas sumat. Mana? Yang mana? Yang mana sini Ci? Dijatuhkan dan dia akan dikuatkan. Makan mi tahu. Dekat Kelang pun ada mi tahu. Saya dah makan tak? Saya dah makan tak? Sedap, sedap, memang sedap. Pada hari ini Leon juga akan dijatuhkan walaupun untuk pasukan reject ini sepatutnya tembakan-tembakan yang mudah. Ayam palak yang mudah untuk pasukan reject. Mereka mendapatkan tempat terbaik di dalam bulatan ini. Pembalik buat apa? Dah pergi warkop belum? Dah. Saya pergi warkop hari tu. Hari tu tahun lepas lah. Okay, hari tu tahun lepas lah. Lepas tu saya nak potong rambut. Balik daripada, sebelum nak pergi potong rambut tu saya nampak lah Ombong tengah lepak dengan ayah dia kat luar. Saya habis potong rambut, saya pergi lepak dengan Ombong. Lepak-lepak saya makan ayam. Sup apa tu bakso. Alamak, you all disingkirkan. Borak punya borak. You all disingkirkan. It's okay. It's okay. Ini mungkin permulaan untuk dorang. Kejap lagi Miramar jangan terkejut kalau dorang comeback. Jangan terkejut yang mana lalang tu jangan terkejut. Gila lah. Mantap cok. Hashim, mak doakan result final STPM aku cun-cun macam alu. Tim Hashim, terima kasih seringnya. Semoga dipermudahkan awak dan semoga result awak dapat result yang cemerlang, gemilang, terbilang. Besar sekali baldi dia. Tapi kat sini Noibu daripada D+ terbaik. Ya. Atau nak tambah apa dah. Terima kasih Hashim seringgitnya. Mudah-mudahan dapat result yang baik lah, insyaAllah. RSG juara dunia. Bukan RSG bang, SRG. Dengan Sarah mendapatkan brute force. Rata terus mereka. Tiada mata penyingkiran langsung. Tiada mata bagi round ini. Kerana masih lagi ada 11 tim bersama dengan kita. Alpha 7 tinggal seorang. Tiada sudah dikumpulkan tapi hilang. Bukan SRG. Ada 2 kill awal. SRG tak baik gelak orang. SRG. Satan. Mr. Satan. InsyaAllah mudah-mudahan you do lah champion. Pasukan walaupun namun berdepan prestasi mereka. DRX pasukan daripada Korea ni berjaya untuk naik tapi nak langgar dia yang akan terkorban mungkin. Ini sebenarnya dalam carta paling rendah juga. Kalau mereka hilang di sini, kalau mereka akan sakit, tapi mereka berjaya. Okay, ada fight. 4MV. Woi. Tinggal seorang saja untuk 4MV. Ui, rata. Yo, hilang. Betul gila DK ni. Yang betul-betul memang serious talk yang paling berjaya. Game pertama tadi orang chicken tau. Sekarang ada 9 kill. D+ Kia
Gino, thank you Chan, thank you for the gift. Di Malaysia hanya Uduk Line saja yang main. Uduk Line. 3 tim bergaduh, diorang bantai dua-dua. Dia nak dapatkan Gila. kill ini. Waalaikumsalam Azri. Jahat siut. Sorry Sean Paul, Sean Saul. Saya awak penghibur. Awak menghibur saya tadi. Saya tak bukan menghina ke apa, tapi awak menghibur saya. Terima kasih. Untuk mereka di kawasan bawah tengah lakukan revival, tapi RC tengah melihat kawasan tu, DK kena turun ke bawah. Lah saya pun sikit je kau gelak aku macam tu. Power akan menang, tapi dia dapat banyak gila. Tengok, rosak dah. Mata penyingkiran ke-11. Sorry. Memang dahsyat. Sorry. Ini walaupun benar. Kerja bagus. Sorry. Kan lag dah. Aduh. Global open power tinggal Sorry sahaja. Saya minta maaf. Ha? Dari mana? Celah mana? Tapi ya kita tidak bersembahkan dengan visual tersebut. Tianba walaupun masih lagi dikira tu. Perjuangan mereka dengan 11 kill. Tim Malaysia satu je, ya betul. Tim Malaysia hanya satu, Uduk Line. Tim besar rata-rata ni tak ada lagi dalam permainan kita. RSG kan pernah juara juga. Sekarang dalam konteks ni dia menyebut RSG dah juara dunia. Semoga Uduk Line pun juara dunia. Sarah mendapatkan satan juga. Banyak gila diorang ni, faham. RC tengah terbakar sebenarnya. Sekarang RC sorry. RC ada 10 kill lah. Penyingkiran rampage untuk mereka. Divine masih lagi ada. Malaysia berapa poin dah? Ada 11 poin sekarang. Tolong semua doakan adik aku semoga dipermudah urusan accident tulang punggung. Dia dapat berbalik. Someone, terima kasih RM2 semoga adik awak cepat sembuh dan semoga dia kembali sihat seperti sedia kala lah, insyaAllah, mudah-mudahan. Apa pengajaran kita boleh dapat daripada sini adalah sentiasa bersyukur dengan nikmat apa yang kita dapat. Sekarang ni adiknya patah kaki ni, dah tak boleh berjalan. So nikmat berjalan dia tak dapat. So kita kena ambil ibar jugalah. Semoga adik awak kembali sihat, insyaAllah, mudah-mudahan. Semoga adik awak kuat . Thank you someone, thank you. Action bot rifle juga pada ketika kawasan belakang. Di Malaysia kalau first day tak perform, faham? Tak baik. First day tak perform, second day akan perform. Tapi map Erangel dia tak perform ni. Kejap lagi dia akan perform. Miramar dia akan perform. NS Gaming Jepun tak nak comeback MBB ke? Asyik tak aku. Diorang dah tak ada lah kat ML. Y'all first day perform ke? Benci betul aku nama Amma ni. Dengan elimination 2 saja. Saya tak jarang benci orang kan, tapi nama Amma ni macam dia ada satu titik di dalam hati saya yang membuat saya benci orang nama Amma. Untuk dia boom nak naik balik sangat-sangat. Waalaikumsalam T5 Peng. Kita nampak kan semua tim ni main memang betul-betul main elimination sekarang ni. Tidak ada yang duduk berlepak melukut di tepi gantang dan sebagainya. Dia lepak-lepak. Dulu Din, okey saya bagi cerita sikit lah. Aman ni dulu editor saya. Dia ada komen tadi. Lepas tu dia lari ke satu organisasi ni. Dia editor YT saya. Lepas tu senyap-senyap dia lari ke salah satu organisasi e-sport dalam Malaysia ni. Dua-dua tim ini sebab itulah benci dia. Sekarang akan ada kawasan high ground yang sangat-sangat cantik. Terima kasih Mija, thank you for the resubnya. Selamat kembali. Welcome to the body semula. Thank you. Dia curang kan kau? Ya, dia curang lah. Kira curang lah kan? Boleh dikatakan curang kan tu kan? Hilang. Bukan Aman Azhan. Bukan. Sebagai prediction beliau sebenarnya. Aman dah buat suasana bersama. Tu kalau korang baca komen tu lah Mamat tu. Bersediakan. Tu lah Mamat tu. Orang mesti cam dia lah kat konten-konten. Kita perlukan keempat-empatnya kalau dia nak kontes si RC. Organisasi tu. Alah nak sebut nanti orang kata aib kan dia pula. Sekarang ni kan salah satu cara untuk RC kalah lah sekali tarik. Ada look call tadi cakap game 3 jawab sikit. Ni game 3 dorang dah mati dah. Game 4 lah. Jangan buat cerita Ruby. Pak cakap dekat Sofian kalau main ML tu jangan KS Sofian adalah calon-calon paling besar sekali untuk memenangi. KS ni boleh dikategorikan mencuri tau. Kau tak takut dosa ke? Terima kasih Hashim. Jangan nak mencuri sangat lah. Mungkin akan bertempur. Jadi segalanya ya tu Aman tu. Aman tu lah tu. Lepaskan reject tapi betul-betul. Hebatlah kau Reggie Kun. Jadi kalau korang tak tertanya kenapa saya tak post kat YT dah. Editor saya lari. Dia lari. Curang lah. Boleh. Hai YouTube ni. Lag pula. Bulan kedua deal damage, bulan ketiga dia dapatkan kill.
Yang keempat ditembak kena pula player. Waalaikumsalam Azrin Langkawi. Salam. M24 mungkin Makan balik sebab Dennis lapar macam nak makan juga Tapi chicken map kedua. Map kedua tadi Alpha 7 chicken. Map pertama DK chicken daripada Korea. Spam dengan menggunakan M4 peluru untuk kau push dalam. Saya sebenarnya nak cari editor lah. Alright, sila Hani. Push lah rank. Awal laju push 25 bintang Jimat sedikit peluru, tembakan all the best. Semoga tak jumpa dark system. Inko tinggal satu orang bukan. Buat tak main game ke lepas ni? InsyaAllah saya rasa saya nak main game ni. Malam ni saya rasa saya nak main game. Tak nampak di mana mereka. Tengah hari esok saya nak main showcase. Sebab PUBG ni tak nak buat tournament untuk Paralimpik tu. Sebab kita lama itulah. Kalau official Tencent saya tak pastilah, tapi kalau third party punya tournament boleh diketengahkan. Kalau contoh ada sponsor yang nak organize tournament untuk Paralimpik maybe. Official tournament daripada Tencent saya tak pasti. Pandai. Terima kasih. Orang betul-betul suka buat meta juga sebenarnya. Kalau ada orang nak ketengahkan benda ni boleh je. Right. Dia deal damage yang kedua. Tim ID boom je ke? Tim ID ada boom dan juga Talon. Tembak Basita. Gila lah budak ni memang power. Sebab Sidat Orlando tak ada video nak. Ada video ada je. Selalunya orang akan terlupa kalau even kalau Drax pun memang betul-betul bakal sniping. Kalau dia dah lama tak main, Grelin akan dijatuhkan mungkin. Kena habiskan game hantu. Ya, betul. Dia akan berkorban. Benar. Divine akan dapat 15 mata penyingkiran. Tapi bila nak main showcase dengan orang yang menggunakan voice rifle ni, kalau lama tak main, dia akan lupa bullet drop macam mana. Tapi nampak macam mereka betul-betul faham penggunaan M24 tu. Ya, saya pelanggan sikit. Sebab saya bukan nak riak, saya dah mythic. Aiman masih diamond, tak boleh nak party up. You know what I'm saying? Sekarang tinggal 2. So 2 tim saja. Ni bagi gaji 3-4 ribu baru dia tu melekat. 3-4 ribu. Ini editor apa ni, dok? Tapi saya tengah mencari editor Saya rasa saya nak buat posting. Saya daripada hari tu tak nak buat posting, tak lupa. Tadi boom memang dah guna terlalu banyak grenade tangan. Saya nak editor yang kreatif, yang tak macam Amar, tak curang. Sebab tak rasa basic tas akan keluar sangat. Tapi kalau dia balik grenade, lu apa hal lari lawan Oyen? Gua bukan lari, bro. Gua tak lari. Gua mau lawan Oyen itu hari, tapi gua busy, gua kat luar lah. Hari tu Agus datang KL. Jadi saya pergi ambil Agus kat TBS. Lepas tu bawa Agus pergi makan apa semua. Lala tak sempat nak main game pertama. Apa pendapat puan tentang tim baru MLBB Solos? Tim baru saya dah ada info jugalah. Tapi saya tak nak kupas apa-apa. Ya Allah, spam ni masuk lagi, dok. Semoga ni lah tim baru itu mendunia lah. Terima kasih Hashim seringgitnya. Aku benci betul lah orang spam kat YT ni. Dia masalah spam judi-judi ni, dok. Macam mana saya nak tutup community? Komen. Thank you. Hani tolong delete dia. Diorang ni memang kurang ajar betul lah. Dengan spam tu. Duduk di bahagian dalam, balingan dihantarkan kepada boom. Mereka tentunya inginkan markah yang jauh lebih tinggi. Saya rasa kita ban dia terus pun okey. Crazy ni tinggal last man standing bersama dengan rakan ini Frenzy. Akan dibaling satu bom. Apa korang komen nak? Korang komen supaya komen orang hilang. Komen. Apa nama YT? Fredo Samion Buddies. Game ni tak best. Sumpah tak best. Tapi RC ni dah 20. Sekarang ni 4 lawan 4 antara Reject. Berapa point diorang? 20 lebih point lah. Kalau diorang tak chicken 20. Yang beberapa orang player mereka akan hantar ke bawah. So dua-duanya ada circle. Mobility ada melalui bagi-bagi. Kalau RC chicken diorang boleh bawa balik 27 point. Kalau BJK ni chicken diorang boleh bawa at least maximum 17 point. Satu kill telah pun didapatkan BJK. Cantik position ni daripada poser ni. Sempat ke? Dia tak sempat. Zona tengah menutup, dia kena gerak. 3 lawan 4 so, situasinya. Opening semula. Cantik Lewis. Sebenarnya satu pembukaan yang sangat baik. Tapi sayangnya memang knock. Untuk diambil secara free, tapi knockdown berlaku semula. 3 lawan 2 sekarang ini. RC tinggal 2. BJK ada high ground sekarang ni. Cantik position ni daripada top speak ni. Dia kena bergerak. Dia kena bergerak ke kiri sebentar lagi. Kalau Divine dia dah jatuhkan, memang lagi Shun Kina. 1 lawan 3 sekarang ni. Nampaknya BJK akan mendapatkan chicken ni. Dia akan menidakkan winner chicken dinner daripada RC. Reject Scarlet. Dia mau lawan depan-depan. Sayangnya kalau RC yang chicken, dia boleh dapat lagi 4 point elimination dan juga 10
point placement. So membawa balik 31 mata. Sayang lah, sayang. Ya, memang tinggal 31 Satu game 31 point. BJK ni biji kuda. Memang tidak cukup barang untuk digunakan oleh biji kuda pun biji kuda lah. Prediction aku hanya gagal. Memang kena bom lah. Ketupan akan berlaku 4 dan lawan prediction 1. awak juga akan meletup. Duelo. Dengan Backsetas ada nombor. Mereka ada keempat DBS. player. Kalau mereka gagal kat sini. Lawan DBS. Memang awak main Lady Luck atas kepala untuk hari ini. DBS lawan DBS. Itu dia mahu. Sudah pun diberikan. Tapi depan belakang Tapi nampaknya Tospik. Kemenangan bagi Backsetas. Tadi nombor 2 dorang. Winner. Kali ni nombor 1. So dorang punya performance graph tu daripada nombor 2 naik melonjak nombor 1. Memang real. Backsetas Black. Saya tak tahu sebutan yang sebetulnya macam mana. Utility banyak. Tapi kalau korang tak tahu ni tim daripada mana? Ni tim daripada Turki. Ini adalah tim bola juga kalau korang tak tahu. You know what I'm saying? Tim Malay ada ke? Tim Malay ada. Tim Malay satu-satunya tim Malay adalah Judo Alliance Turki. Charlotte Eshokitu aku rasa sama macam hero dalam MN. Cuma beza jenis. Dia macam Lancelot lah. Dia macam Lancelot. Okay. Tak tahu berapa belas, mungkin 16, mungkin 17. Dia tak nak banding-bandingkan game. Untuk round ini saja daripada segi elimination point bagi pasukan reject. Tak nak sadu macam Ciwinggu pun terkejut siap nampak di live tu. Saya tak nak lah lagi-lagi dengan form mereka tidak dapat naik konsisten dalam jaga Tian Bar pun tak dapat markah yang terlalu banyak. Jadi tu payah lah. Untuk pasukan reject masih lagi boleh berlaku. Payah tak nak ah. Boleh lah. Tapi kalau main gym pun mungkin saya akan bagi fit lah. Kalau nak buat badan nak jadi macam The Rock ke, nak jadi macam Batista ke, takut. Kenapa negara shawarma? Kenapa panggil negara shawarma? You racist bro. Hari tu Fireflies ke ML ni PUBG. Ya betul. Okay. Yakin sekarang tim e-sport daripada Turki ni kebanyakannya memang power. Tim daripada Brazil pun kebanyakannya power. Boleh dikatakan apa-apa game kat e-sport ni tim Brazil kuat. Ketika kemenangan tim daripada China of course memang kuat. Tim Korea lagi lah, kita tahu lah. Carilo sakit perut dan pelbagai lagi alasan seperti Turki pun adalah salah satu region yang memang ada banyak player yang power. Ada banyak player yang kuat. Sambung game hari tu insyaAllah. InsyaAllah kejap lagi saya sambung. InsyaAllah. Saya nak makan dulu rasanya. Dan isyak dulu. Kita orang dah suggest game dekat Discord Ahmad. Boleh oh ya ke? Let me see. Hari tu Ani kan saya buka awak punya lagu Sidai tu kan. Kena copyright siut. Dia bukan kena copyright lah, kena warning copyright. Kalau ML Filipina conquer, PUBG negara mana conquer? PUBG 2-3 tahun lepas China conquer. Tapi tahun ni untuk tahun ni dan tahun-tahun lepas dia tak ada tim yang dominate. Kira bertukar-tukar lah champion dia. Macam tu kata. Kalau LOL kita boleh cakap senang lah, Korea lah. Ya. Bukan salahkan aku sekali, tak boleh copyright nanti. Saya bukan dia live kat TikTok, saya live kat YT. Untuk berada di itu tim nasi lemak depan dia untuk memberikan moral support. Bukan moral support sebenarnya, dia tembakkan orang-orang yang lain. Ya, dulu you all tu Singapura punya. Bukan. Saya rasa tak. Aku yakin tentunya Alliance tu tim daripada Sweden. Dengan prestasi sebegini saja sebab dia berjaya masuk juga ke dalam. Saya rasa tu permulaan amat Sidai. Ini memang lagi saya lah. Game ketiga dah ni, kita ada lagi 3 game ni. Mereka pun antara raja-raja Miramar juga, mereka akan tunjukkan sesuatu. Ruby janganlah, kipas kuat sangat. Kenapa dulu ML ada tim dari Korea, kenapa sekarang tak ada? Tak tahu lah, mungkin diorang tak push. Mungkin ada lagi. So saya tak cakap lah juga. Ya, Faris, terima kasih seringgitnya. Amat aku nak cakap sesuatu ni. Tanpa henti kepada mereka. Kita harap mereka boleh comeback di map kita yang seterusnya juga. Terima kasih info. Terima kasih seringgitnya. Mungkin diorang ada hala tuju lain lah kat Wahadi. Tim Korea mungkin nak ke game lain ke apa, kita tak tahu lah. Kan? You all ni Farang Esport, ya betul. Ada pun orang kenal Meet and greet Ahad ni datang tak? Meet and greet kat mana ya? Saya tak tahu pun, tak ada pun. Saya tak ada information pun pasal meet and greet ni. Meet and greet yang mana ya? Saya rasa tak kot. Sebab Ahad ni saya ada watch party juga. Saya akan watch party PMWC ni. So maybe no.
D plus Kia. Kau ingat Fuad kau dah mereka baru ni. Ya. Saya kalau saya tak Prim, saya akan bagi tahu. Saya tak akan tipu dah. Ya. Kau masih main PUBG ke? Masih main lagi. Ataupun ada pelanggaran di depan. Saya rasa nak stream nantilah. Event baru ni agak best juga. Tapi permainan setakat ini di macam best juga. Memang tak main MLBB dah ke? Ada je. Cuma diorang tak lepas ke global stage. Waalaikumsalam Igats. Cukup baik reject juara sebelum ini. Juga tapi lagu Sidai tu tak boleh pakai lah. Copyright. Macam biasa. Alpha 7 juga macam biasa. Muka tak meyakinkan. PMWI yang terlalu mengejutkan ataupun terlalu luar daripada jangkaan kita. Rasanya analis pun memang dah menjangkakan keputusan yang buat tekan sound jerit satu kali. Mana sound jerit tu? Sekejap. Jadi rasanya segala kajian-kajian yang dilakukan dan kepegang sampai sekarang. Cakap satu lagi benda kan. Susah nak percaya kau ni. Percayalah, tolonglah. Dah 2024 ni, takkan saya nak tipu lagi. Tolonglah. Hari tu ada Alu dekat MSC. Tapi kisahnya Alucard tu dipilih disebabkan dia tak salah pick. Dia sama macam kes SYS tu. Dia salah pick. Tapi diorang teruskan juga permainan tu. Diorang tak adalah tiba-tiba surrender, remake lah apa. Jadahnya. Tak apa Fuad, walaupun semua dah biasa pasal kepala, semua tunggu. Harap Razikin. Baik. InsyaAllah saya lah. Waalaikumsalam sama tempe. Ajaklah Agus sekali. Jarang-jarang boleh tengok dia sejak dia ikut tablet. Agus sekarang banyak live tau, kalau korang tak tahu. Tapi buat masa ni dia tak ada lah sebab dia berada di KL. Tapi dia kalau kat Johor dia banyak live. Lepas watch party Sidai or scam. Saya ingat sebelum kita masuk arena PUBG Mobile kan je. Sebelum kita berdua masuk. Saya tak nak jawab soalan ni sebab sebenarnya ada tim PUBG Mobile. Saya tak pasti. Oh ya memang. Saya tak ada kepastian lagi sekarang ni. So kita tunggu kejap lagi boleh? Kejap lagi hujung-hujung stream ni saya akan bagi tahu. Okay guys, saya rasa saya masih bertenaga dan saya rasa saya nak live sekejap lagi. Macam tu kata? Macam tu kata. 3 titik. Thank you KY. Thank you Yun. Thank you. Ajak anak kau stream. Tak nak lah. Saya tak nak tunjuk anak saya dekat stream lagi lah. Dia comel. Nanti korang akan tergoda. Memang comel. Saya tengok dia pun saya rasa geram betul. Korang bayangkan bapaknya comel. Bayangkan anaknya pula macam mana. Bapak borak anak rintik. Betul ayat tu. Yalah betul lah. Like father like son lah. Alah tengok bapaknya kasih tahu anaknya macam mana comel dan handsome. And after that, nobody else wanted to challenge them. Dari zaman nakal ke arah religious. Ya, betul. Benar. Ya, kadang tu hidayah tu datang dengan pelbagai cara. So, contoh, siapa yang rasa diri tu tak boleh berubah, boleh. Letak je lah hati tu, azam je nak berubah. InsyaAllah, mulakan dengan solat apa semua. Boleh berubah. Macam main ke Mat? Kawaii. Bapaknya borak. Borak tu. Emang lagi LOL better. To be honest, tak ada, nak buat comparison ni tak elok pun nak buat comparison ni. Semua game best. So, kalau awak suka main ni, main. Kalau awak suka main tu, awak main. Yeah boy. Semoga Mikael tak ikut perangai Sidai. Takut. Waalaikumsalam Syauki. Nanti jadikan anak kau pewaris Alucard. Saya rasa tak kot. Saya tak akan bagi dia main ML. Saya akan bagi dia main Hishoki. Dia akan jadi pewaris. Saya sekarang banyak main Yang Yu. Saya top Middle East Yang Yu dengan top Middle East Charlotte kot. Jangan main Bagi aku Ahmad Resident Evil the best. Okay, how about okay, sekarang ni kita ada 2 game yang boleh dimainkan malam ni. Antara saya habiskan The Beast Inside ni, ataupun saya pergi ke Resident Evil 2. Kita main siapa nama perempuan ni? Rose. Mina lah. Kita panggil dia Mina. Saya lupa nama dia. Kita panggil Mina. Kita main Mina punya storyline.
Boleh lah saya main sampai pukul 1 ke pukul 2 ke. Biasalah sekarang ni Ahmad dah jadi bapa. Ahmad nak kena jaga anak juga tau. Claire, yes. Lupa nama dia. Moga Mikai tak ikut perangai scam. Bapaknya baik. Habiskan the beast inside. Okey lah. Baiklah kita main game hantu tu dulu. Dah habis game hantu tu kita tukar lah. Why are you looking at me like Jason? Kamu dah ada ke? Dah ada dah shot. Cuma panjang untuk disikat tu belum lagi. I don't know. Belum lagi. Dia dah ada lah. Dia dah start boleh macam dah tolak-tolak tu. Macam rambut saya ni. Rambut saya cepat panjang tau. Kira... marahnya dia. Who hurt you, bro? Beast inside tak mencabar. Don't do that. Okay? Don't do that. Sabar juga. 7 or 8 nades in YT memang tak aktif. Saya aktif lah. Saya tengah live ni kat YT. Dan saya ada post content juga kat YT. Yang boleh penta ke? Saya tak pernah dapat penta lagi kat HOQ. PS Freddy Junior. Saya tak akan bawa anak saya kat stream lah. Untuk elakkan Ain lah rasanya. Tak kuat. Khusus gambar pun tak kuat. Tapi contoh anda kata kalau tersempat dengan saya, korang tengoklah anak saya comel. Comel. Yeah, the project thing that they ended up getting eliminated by grenade. Bukan siapa Ain. Bukan Ain. Don't do that, please. Manusia. So we got Mean 7, we got Mean Kalaris. I don't think Max can ever try Last of Us. Last of Us ni storyline dia terlampau panjang tau. Takut korang bosan nanti. Okay, kali ni betul-betul last. Bila nak main simulator? Rasanya sekarang saya tak nak main simulator lagi lah. Saya nak main game-game yang seram tau. Yang apa orang kata, yang intense, you know. So I think no simulator for now. Saya takkan tipu orang lah. No simulator for now. I will play the game of hantu pocah-pocah. In the end, we're seeing. I feel like dia jadi Russia. center more than playing the edge. Saya rasa 10 tahun kemudian ada lagi ke game ni. Dah besar sikit nanti tunjuk. Boleh. Tapi comel, memang comel. Wallpaper saya pun muka dia. Comel sih. Just Waalaikumsalam. Comel sebab madam, bukan sebab Ahmad bujuk. Okay, korang bayangkan macam ni ya. Anak saya ni muka saya comel. Kulit mija-mija sikit lah, kulit putih sikit lah. Waalaikumsalam, diam. Kenapa nak bawa diam ni? Kau nak suruh saya diam ke? Village tu seram. Village dah habis. Dia punya DLC pun saya dah habiskan. Saya rasa kan lepas ni kan, game seterusnya ni kan, saya nak bagi Shark dulu lah. Dia punya sidai agak lama. Kau ingat best ke sidai-sidai orang? Kau nak kait-kaitkan dengan saya pula sidai-sidai. Jangan nak kait-kaitkan. Saya tahu ni korang punya perangai ni macam mana ni. Diorang ni menyindai ni. Nak kait-kaitkan ni. Wah, cakap sebelum orang lah. Waalaikumsalam, Oden. Alright, tempat pertama sekarang ni. Bukan, ni game tadi. No, ni overall ranking. Besiktas berada di tempat pertama. Di plus Kia. Tadi game pertama dia chicken, game ketiga dia dapat nombor 2. Wow. Nampaknya hilang dah Yudu lain. Tak apa. Miramar lepas ni. Oh no. Erangel lagi lepas tu Miramar. Kuat sidang macam semua seorang. It's been all 3 games. Either a tough circle or a wild plane to circle. Ahmad tak jumpa member-member sengatan dulu ke? Faris, so saya jarang pergi Kelang lah sekarang. Jarang pergi Shah Alam Kelang lah. So tak jumpa diorang. Separate Ways Resident 4 dah main. Separate Ways saya dah main. Very close up towards the top. There is quite the gap in terms of 7th from 8th, but only 3 games. Too early to tell. Separate Ways. I mean, one win. Dah. Hari tu saya stream. Ingat saya dah main dah. Right now as well. So obviously a lot of other teams still. Ahmad, bila lagi budak YT nak membantai budak T? Korang terlalu champion tu. Korang tak ada power tu Syambirul. Boleh je nanti kita buka room lagi kan. Oh, top 12 akan mara terus. As we do see the cutoff will be 12th place.
12. Yeah, for sure. So grouping ni dia akan make 12 team daripada 24 team. A lot of that. But you know what? It's fine. Macam mana But yeah, tu? you were actually right, Jason, in regards to Group Red not playing the last matches. That's kind of why I was talking a little bit more Kalau about dia the ambil West as 12 well, team because, daripada 24 yeah, team, you are bermaksud currently ada lagi top 12 three. team akan bermain. It is only 3 matches. So, daripada a little bit more in regards to those placement points. You don't want to be that team that just Takkan 12 team main dekat last chance kan? Apa saya akan cari informasi nanti? Group stage pun ada prize pool dia. Group stage ada $1 juta prize pool dia. Manakala kat last chance ada $380,000 prize poolnya. Prize pool pula. Ayolah. Dan last chance dah ada 4 tim tunggu. Kiranya top 8 lah terus pergi group main stage kan. Manakala 9, 10, 11, 12 akan pergi ke last chance. Betul lah. Sebab sekarang ni ada tim yang tak main lagi tau. Ada 24 tim. Yeah, wait. Hi guys, Ginny here, and I thought I would give you guys a little bit of a quick update in terms of what's going on here at PMWC. Now, the first 3 maps of the first day of group stage are done and dusted. 9 ke 20 ke last chance. Thank you for the info. The first chicken dinner of the tournament, followed up by A7 Esports that had a very aggressive and nail-biting ending. And the final and third map so far of today was closed by Bashitkas, and they get another chicken dinner added to their tally. InsyaAllah lah, nanti pada day, by this day. Yeah. Okay, see you later. See you later. Ada lagi borak-borak. Sampai bila nak borak ni? This is Sandstorm, and we have just hit our halfway point of day 1 of the group stage. So a little bit of a recap for you. All 3 winner-winner kopi pahit tak? have been claimed so far. Pahit. Have been claimed by D+ Kia, Alpha 7, and of course Tapi saya tak minum kopi. Black. Some really impressive stuff so far, Sandstorm. Kita tahu ni awak nak cakap apa ni. Kopi pahit. For MP in their first game in Sanhok, managed to secure 10 of them, but then Tianba in our first Erangel, Tianba. 16 eliminations, but Saya nak pergi makan sekejap lah, lapar. Orang dengar lah ni nak sembang lah. Iya dengar ni sembang. in front of them at the very end of that last game. They were so close to getting 21 and a chicken dinner. You're talking about 31 points potentially from one game. And we're talking about 12 matches per team, per group. That's a lot of points in one game, Barney. It's incredible to see some consistency already starting to emerge from our players. And we're only 3 maps in. Of course, some highlights so far. Revo off the top ropes with an S12K through the window. What an incredible thing so far, right? That was insane. But honestly, I have to give it to Reiji from Reject as well. The M24 at the top of the mountain, ridiculous shots he's been hitting. It's just, this is the kind of PUBG Mobile action that we've been missing. This is what the PUBG Mobile World Cup is all about. And you know what? I can't wait to see what we have in store for the rest of the day. We still have 3 more games, 3 more maps waiting for us. And I think it's time to toss it over to our casters. Do you think they're ready for more action? Of course I think we're ready. So why don't we dive straight in? Let's go over to our casters to carry on day 1 of the group stage. Oh, we are always ready for it, Barney, and we're strapped in. We've switched up the casting booth. It's myself, Jackie, joining Blank for what should be a banging set of games to close out day 1, Blank. Dude, it's already been really crazy so far. I mean, Rejay getting the 17 elimination. I mean, Sandstorm was talking about it. Pretty mad, by the way, let's be honest. Could have probably finished it out. There was some miscommunication going on towards the end there. I think Kale brings up a really good point on the desk where he's saying that, look, that move from Toshpit going back up the mountain after they'd cleared Poser off the backside. Bit of an interesting play, but I think Reject's here to play, man. They are here to play. I'm saying to you back in the green room, we're watching the games. I'm getting excited. I'm getting hyped. My boys Reject really showing up. And I think that's just a warm-up. I'll be honest with you. I don't think they're going to fall off, Blank. I hope this momentum carries on. That's just a couple of high knees to the chest there for them, you know, before they're revving their engines. You've got Al-Haji on our screen right now. He's looking happy, you know. A lot of times he's looking very serious when he's playing with his team, but this time around looking extremely pleased with himself. I'm glad to see him here. I hope Power does well. I was talking to some of the Arabic talent as well, and they're like, we're rooting for Power. We want them to win.
how can you not? You know, Al-Hadji just seems like such a cool guy inside and outside of the server, dude. He gets you hyped. Like, I remember even with the online games when we were recovering, you know, a while ago now, Al-Hadji, it's hard to not want to just focus in on him and be like, dude, this guy's sick. Yeah, it's really, really difficult. But what's nice now about Power is that they've got Easy on the team for Dan as well as Satan. And I think all three of those players support him really well. And it was sort of funny, in fact, watching them over in their games qualifying into this, where it was like a case of, oh, Al-Hadji's not doing it all anymore. He still looks pretty awesome, but at least he has a good team behind him, and Easy really impressed me. So, yeah, looking to see if Power can do some more here. Big story, though, as we were talking about, Reject. Kind of mad. Want to see more of that. More of that, please. Oh, yes, please. Some more of that, indeed, Blank. It feels like, for me, Reject have always been a team that's bigger than the sum of their parts, and it's just when they all come alive at the same time in the game, when they're gunning for that chicken dinner, and coming that close, that's got to make you hungry. Very, very hungry indeed. And you'll want some more off the back of that, and that's what momentum's all about at the end of the day. For Alpha 7, though, this is sort of a weird one for me, you know? Getting a chicken dinner on the second match for Alpha 7 is much more of a big deal than I think a lot of people made out to be, because Alpha 7 does not start these tournaments crazy hot a lot of times. It's usually a case of gets towards the end of the tournament, they're like, we need to qualify now, then they annihilate the lobby. Them coming into this, playing an unbelievably good hold in C block, not easy to do, by the way, and getting a massive chicken dinner off it. I think that what I was talking to the coach about was a case of, how have you guys really prepared for this event? They were saying, it's the pressure. We know we're a good team, but it's the pressure that gets to us at the end of the day every single time. Let's work on that a little bit. Let's calm our players down. Let's give them a quick, you know, shoulder massage before they go in. That's what it takes. That's what it takes. And I think that's been really helpful for them overall. I think that can, you know, genuinely be a Lureng huge boleh part main of it, right? sekali It's the eh. mental game and the confidence that sometimes you don't realise from the outside looking in how much that can affect everyone on the squad, because you're on that big stage. It's an entirely different environment, right? You've got to be able to switch on instantly, dial in, which sometimes it can take a little while, like you say. But if they found the formula and are able to mitigate that, make it a little bit easier for themselves to have a quicker start, well, then they could be absolutely lethal. More lethal than they already are, which is probably somewhat akin to a deadly Scorpion. Yeah, I would say so. Scorpion on rollerblades. He's coming at you fast through the desert. You can't get away from him. Yeah, you can't. It's like, you can't even back away. He's too fast. He's quick. But for Alpha 7, it's kind of interesting for me as well, because they are, you bring up a good point. Actually, I liked what you said there. It's a case of, you don't a lot of times see that what's happening within the team in terms of the mental game, because Alpha 7 is a bombastic team in terms of just personalities alone. So you see them, you're like, these guys are confident, these guys know what's going on, but it's a completely different story once they step on the playing field right at the end of the day. You can see him here looking a lot more calm though, which is nice to see. Revo, you know, staring off in the distance. He's disassociated. I like that. Have a quick disassociate before the game. Everyone needs it. Look at Al-Hadji though. He was just smiling away. Yeah. So, man, it's interesting. I think that is something that I've always been quite switched on with. The body language and sort of the human element are very good. Especially with PUBG Mobile. You see what the difference is. Yeah, right? Power's You've got happy to be here. younger players. So sometimes it can sort of creep in a little bit where you're trying to conserve that energy level, right? Because you are waiting it out before we get in. And he's trying to balance that, Blank. So Gang QO, terima kasih singgitnya. Buat kena sana kat Overwood. Kalau boleh kasih dia malam ni kat Discord. InsyaAllah kalau dia ada kat Discord. Interesting maneuvers from a few of the players. Kasih dia. How they keep themselves dialed in. Yeah, just throwing the heat packs around. Not the game, man. It's always the hand warmers. Not a game. It's always the hand warmers, yeah. Not a game. Get a little bit of hydration there. Oh, I'm going to take that as well. We like that. You're all almost full. You do have to stay hydrated, you know. A little Pepsi might do the trick, though. I'm going in for Tournament ni sehari ke? Pepsi. Tak. You hitting the Pepsi? Tournament ni akan dimainkan selama This is what we wanted, mate. Yeah. 8 hari. So the thing is, right, these guys, So ada when they 3 hari qualified in, they grouping actually stage. they had a free ticket. Lepas tu ada 2 hari If you guys didn't know, survival this stage EMEA, ataupun last it chance was going to be qualifier. the highest Lepas tu ada 3 hari. Saudi team that would go through. Yep. But Power just qualified the normal. You understand or not understand? So I think Max, Power, thank you, not Zaf, thank only you. did they, Thank you for the gift. not only did they come into this feeling Sini ada fresh, follow happy, tak? Tak they ada came ni. into it Itu knowing kat they FB deserved je to be ada. here. Yeah, you've earned your spot. Exactly. I think it would have felt pretty bad coming into this and knowing that, You orang you team know, apa you sort lagi of main? got Tak that ada free team ride, lain. but they earned their Cuma you spot. all. They know they're meant to be here. They're meant to be playing against the big boys Apa ni? of PUBG Mobile. Happy Magrelin? days. What is that? McGrillen's got his name tattooed on his neck. That's pretty cool. That's pretty cool. I like that. Yeah. You'd never forget who You you never forget who that is. You don't be like, who is that? It's McGrillen. Maybe all players need to do that. Also, like checking into hotels, just point at the neck.
Magrellan. That's but me. you would have to update your legal name. Maybe it's maybe Kenapa team saya tak manager pasti ya nombor phone apa? He keeps forgetting his name. Saya tahu rasa Android pun. I keep losing him. I keep losing him. There he is. We need to get his ID. I need to get him ID. Get him shipped. Get him tagged up. We'll know where he is at all times. Put the air tag on him like hot jigs. We got power here on your screen. Showing off. I think they were saying that Satan's actually now eye-gelling for the team. Zaf, thank you for the stand pen ya. Amat berak actually for him. I don't really agree with it though, honestly. No? This is the one gripe I have about it, and I really hope Satan does impress me because he's a pretty big vet in the scene. But I do believe that Easy taking more of a squad role is the wrong choice because well, more of a frag role, sorry. Saya lupa lah pakai phone apa. Dona bagi tahu nak pakai phone tapi Android. Saya ingat Android je. And I think Easy just had a lot of Erangel lagi ke last Erangel lepas ni 2 game yang terakhir tu adalah Miramar. Dia macam biasa. Match pertama Sanhok, lepas tu Erangel 3 game, lepas tu Miramar 2 game. Masham tu Kasha. A lot of times it was when Al-Haji was a solo player where you see him really start to pick up because he's like just does what needs to be done in the moment. So yeah, Satan's going to have to impress in these games. If it comes down to it though, you know, you ada chicken ke puan? Belum lagi. Doakanlah you chicken. Leave it tak ada kemampuan. Ini bukan tempat nak bercinta bang. Ini tempat nak main tournament ni. Ada leave it. Leave it ada. Pak Asam Manjung kat? Bukan. Saya bukan Asam Manjung. Saya dulu sekolah je kat Manjung sampai habis. Sampai habis SPM. Tinggi 178, berat 73. Susah pakai weapon apa? Untuk awak ni saya rasa weapon yang terbaik untuk awak adalah MG3. Berat tu berat. Minat for saya lagi. Really good team. Really strong team. Terima kasih Kaz. Terima kasih. I appreciate it. Ni dia. Kaz, terima kasih singgit ya. I appreciate it very much. Scoring one of the craziest thank you for the support over in the finals of the NBA. It was like 31 points in a game, which was nak tunjuk you lain? Silly. Let's be honest. Very silly behavior. Yeah. There was a lot of fortunate events that okay, ada orang bagi tahu tadi Infinix P20 Pro. But at the end of the day, you know, even just hitting that number is pretty big. Oh, here we go. He's even getting the crowd going here in the building. Meja dong pakai meja mahal siut. Meja yang boleh turunkan, boleh naikkan. Saya dah benci dah ni nak tengok muka dia ni je. Muka lain tak ada ke? Muka lain. Habis bisa tebal ni je. Lain. Tak tengok bisa tebal ni. We'll be getting to very shortly. I do apologise for the slight delay, but betul ni World Cup. Show you these wonderful player shots and get you into the real business with the body language, as we brought up from Jackie. You know, Jackie psychological. Wakil Malaysia top berapa dah? Sekarang ni nombor 10. We like to see how things go down. Right now, Power look very pleased to be here. Getting the claps coming through. People living their movie. This is the happiest I've seen Al-Haji in a while, you know. Look at him go. As I said over on PMSL EMEA, this is the Al-Happy. It's like the old school quote blank that's been around for bukan jealous dengan misai dia. Boleh tak tunjuk online? Clap your hands. And that's exactly what he's doing. So that can only mean one thing. All the power are happy. Famous ancient proverb. Yeah, I'm pretty sure. Originated from Egypt. That one. I believe. In Egypt. Yeah. It was found on a plaque a long time ago. And we co-opted it. Tim tuan rumah ke? Rasanya berarab. Oh my god, dia lagi. They must be very pleased to be here. Dia je. Malaysia tim mana? Itu masalahnya, cameraman dia tak nak tunjuk. Power was one of the ini dapat boom e-sport daripada Indonesia. Right now, for Saudi. So it's really nice to see. Obviously you got Falcons as well, but again, Eco 12 lah. Ya. Bukan Infinix, dia pakai Eco 12. They're the people's champions. Maafkan saya. They are the people's champions. Maafkan kehilafan saya. See like the excitement that comes around whenever we have them on screens, the individuals as well. And like we say, personality is a big part of it. You've got to have someone to get behind. And this team for me really absolutely bucket loads of personality playing. So much so that it's probably hard to find someone to store it all. Online lah pula. Tipu je. On his head. Yeah, tuck it in there. You tuck it all Infinix in GT Pro. Yeah. Whip it out when you need it. Infinix GT. The big hair to make things you wait I will check. Trophy. Tak boleh ni informasi yang tak tepat ni. Stage behind it as well. Mate, it looks really mint. We're getting some cool AR action going on here as we head into the first match. Well, here we go then. The plane is departing. Players up on screen blank. Doesn't it all look damn pretty as we lock ourselves in for the 4th game of the day. It is going to be tasty. Okay, phone yang diguna pakai adalah Infinix GT20 Pro. Bukannya Eco ke dan sebagainya. GT20 Pro the reaction time on that
It's banging. Yeah. It is banging. You want to play with the best, you better get the best technology on side as well with you. Playing path down towards the south and all the way towards Hadi, thank you 50 pen ya. Abeh, merek. Oi, kalau korang tak pernah makan ikan bakar yang sambal ni memang cakep, memang sedap kan. Korang kena cuba makan dekat kedai, warung, merek. Saya dah 2 kali makan dan dua kali tu memang tak pernah mengecewakan lah. Kedainya ada dekat KL. Oh sorry, suara lagi kuat lah. Kalau korang tak pernah makan kedai warung merek ni, korang boleh try. Ya, Allah. Mr. Malay, ya. Tak, dia bukan dia saya tak nak dengar Mr. Malay, dia apa ni, ngelek. Ya, okay, so phone yang dia guna pakai adalah Infinix 20 Pro. Okay. Sebab tadi dia clutch banyak lah. Masa mereka berlawan kat kaki bukit. Malam ni sampai pukul berapa? Malam untuk mereka Saya tak tahu lah, mungkin depan ni saya restream lagi ke. Untuk anda, I think so. Kita ada lagi 3 map ni. Tak sabar nak main game. Kalau saya main Shoki macam mana? Korang nak tengok tak? Tapi tak korang nak ludah muka saya? Mungkin circle even korang tak minat Shoki ke? Ya. Satu kita tak suka on the go. Tak lah. Apa? Potensi yang besar kat point B yang berada di sono sekarang. Dia lag. Dia macam ada masalah technical tau sound dia. Benda yang buat ajak lepak tu pun nanti dia bila dia sampai kelang. Iyo ni. Ataupun dia tunggu saja dekat Shoki game burik. Gaya-gaya circle yang mungkin boleh scam mereka juga. Kita nampak shift berlaku dan kecenderungan best kot game tu untuk berlaku untuk terus ke selatan itu. Orang sebenarnya korang tak cuba lagi tu sebabnya korang tak. Ni adalah keputusan korang yang tak rasa paling perit mereka kena ambil. Kenapa Lions je nama dia bukan Yudo Lions? Yudo Lions dalam bulatan dan mereka ada cara rotation untuk masuk menerusi sama ada Tanjung Harapan ataupun Boat. Kalau Giga Pulau, jadi aku tak begitu risau dengan Yudo Lions untuk game ini. Kenapa mata aku tengok kau macam Saitama? Yudo Lions. Saitama. Cica. Player mereka juga berkualiti tinggi sekarang. Game story. 11 Okey lah, kita sama game hantu kan. Dia nak habiskan game hantu tu. Best game tu. Dia banyak puzzle tau. Saya ni memang peminat horror puzzle game. I'm a pro player. I'm a pro player horror puzzle game, you know what I'm saying? So, yeah. Boleh malam nanti. Sekejap lagi kita main. Tim yang macam menajuk, macam tiba-tiba macam wah. Waalaikumsalam Puan Cik Smoke. Kurang asam Cik Smoke. Di awal. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hahaha. Umar dekat situ, Yala dekat situ. Alliance tu spend lebih daripada Yudu mungkin. No, saya rasa tak tahu lah. Wallah lah. Jangan panggil saya Maharaja please and no. Sebenarnya tak mengejutkan semua yang berada. Panggil saya what? Comel. Ikut Cyclops Gaming Osaka ataupun tim CAG. Resident Evil lagi best, tapi saya rasa lebih baik kita habiskan satu game lah. Saya habiskan game horror puzzle tu dulu. Lepas tu baru kita buka game. Yang tim yang ada Sarah Divine buat pakai snowcap macam Zaki. Betul-betul menunjukkan berkali-kali kualiti mereka adalah di paling tinggi. Untuk daripada wakil Jepun, untuk pasukan daripada Korea. Lama tak tengok movie sama Ahmad. Kita pernah tengok movie sama-sama ke Mangkop? Di plus Kia dan sebagainya kita nampak dalam Mahasiswa. Tapi untuk Jepun memang satu itu saja. Jadi CAG untuk berada Harvest Moon, best lah Harvest Moon. Tuan rumah di mana? Tuan rumah di Riyadh. WNRX mungkin tak mengejutkan, BF juga tak mengejutkan juga. Nombor 12 sampai 16 boleh dikatakan usual suspect, tapi tembakan daripada reject kali mesti ni. Dia macam lawangan Tianba. Cica. Tembakan kali ni tak tepat. Ini sepatutnya timing yang paling mereka nak. Dia tertembak besi tu dulu, kalau tidak knock the worm, bro. Tadi tembakan yang lepaskan dengan AK skop 6. Kau tak nak stream PUBG ke? Saya rasa nak nanti. Saya rasa nak stream PUBG nanti. Hari tu saya main event best tau. Event yang underwater. Underwater squad. Game PC apa best sekarang? Game PC. Game PC yang memang hot sekarang Valorant lah. Sekarang main Valorant. Dia macam Magic Sino ke? Macam tu rasanya. Dia boleh adjust. Dia adjustable punya meja. Now I'm saying, so let me speak in London. If I speak in London, you will hear the London people talking. You know. Right. This is Tianba from China. Tianba from China. Using the vehicle to rotating, you know. Naruto Sasuke. Naruto
Sekarang ni tanpa Thank you for the Paraboy gift. dekat Look, Nova thank you. dan nampak Faiz Nova Hamidi, stand thank you. besar. Mungkin tim baru Paraboy tu. Reject sekali daripada Jepun kan? Reject sekali daripada Jepun, manakala DK daripada Korea. Kita sering kali dimomokkan dan juga dalam sangat air PUBG tu sampai nge-lag nak main. Itu masalah PUBG lah. Satu masalah dia adalah kalau korang ada adalah phone yang kentang sangat pun. Kalau korang ada phone yang macam dah agak tua, kalau dia akan nge-lag. Sekali order dekat, tapi tak tahulah. So ada itulah, itu satu masalah. Nampak? Korang dengar ada bunyi rencana sound yang lain, problem. Paraboy dan juga hijau mana ada dalam hati saya. Untuk melihatkan mereka berasingan adalah sangat janggal untuk aku. Dan lebih janggal lah Apollo mendapatkan satu play daripada 4MV pada ketika ini. Satu knockdown atas 4MV. Boleh bunuh ni, nyawa dia turun dengan cepat. Adakah first blood akan diambil oleh tim paling tercorot pada ketika ini? DK punya stat akan ditunjukkan beranda. Opa-opa anda rambut semua lebih kurang sama sahaja. Nama apa ni? PMWC World Cup untuk PUBG. Ya, klasik betul. Live dekat mana lagi? Saya live dekat YT. Kat YT. Pasal event kejap best, kejap. Event yang paling best tu lah. Yang apa ni? Yang ada pada pasir air carpet tu, itu best. Yang sebelum dia pun best. Buat apa je sekarang Fuad selain live stream? Jaga anak. Yang mereka kena pilih sebab jaga anak. Mereka mungkin ada peluang kot dia turun ke bawah. Ni Malaysia nama apa itu? Nombor 11 tu. You all nama dia. You all to the radio on. Macam memang Erangel je ke? Tak lepas. So basically format dia adalah map pertama Sanhok, map kedua, 3 dan 4 adalah Erangel, dan map kedua terakhir Miramar, dan juga game ke-5 dan 6 adalah Miramar. Si por favor, Miramare, por I Chambron, thank you for the rose. Kapit dengan event LOL, ya betul. Event apa nama LOL tu saya lupa dah, tapi best. Arcane best. Alah Arif ni, okey lah, terima kasih lah. Susah-susah bagi tahu. Anak murah jatuh kepada dua-duanya daripada pasukan KRJP. Satu berkadang memang kenapa tak selang-selang map? Tak tahu lah, tapi memang format dia begitu. Kau cakap lah masa dominasi pasukan China ni, pasukan Jepun maupun Korea boleh lihatkan bukan langsung pencabar. Sekarang Chicken berapa point? 10 point. Chicken 10 point, manakala setiap elimination, setiap satu kill adalah 1 point. Sudah pun menjadi ruas. Alright. Untuk mereka try game FPS baru kat Steam nanti. Untuk mereka bertarung. Free to play. Tapi di plus boleh diketengahkan, insyaAllah. Baik, di manakah Yudu Alliance? Adakah ini game yang bakal menjadi pembakar semangat untuk mereka? Ataupun momentum boost untuk mereka? Kita tengok kejap lagi. No, Rokia. Vikendi mana? Vikendi tak ada. Vikendi tak dimainkan dekat e-sport mode lah. So sekarang ni e-sport mode ataupun tournament mode hanya 3 map dia dimainkan. Sanhok, Erangel, Miramar. Macam tu kata no Rokia. Nak try Genshin ke? Tak nak lah. Saya jenis yang memang suka top up. So saya takkan main game-game yang top up. Saya dah cakap kat diri saya takkan main game-game yang ada unsur gacha. Satu, gacha tu dah banyak tikam lah. And then kedua, memang bazir duit main game-game yang ni. Pay to win, you know. No. Yolah Chicken tak match belum ni? Tak ada lagi Alia. Dorang masih tengah mencari rentak. InsyaAllah game ni kot rentaknya. Ini dia Alpha 7 ni bro. Jumpa orang memang the fight. Jumpa fight. Sayangnya untuk obesitas, 2 pemain yang telah pun disingkirkan. Sudah pun nyawa-nyawikan sedikit itu lepaskan basic task dengan 2 player. Begitu juga 4MV 2 player saja. Main Genshin ni boleh je free to play. Cuma mereka korang takkan ada, you know, takkan ada hero yang best dan constellation korang awal tadi mungkin adalah pas belacan ni. Tidak ada privilege ataupun tidak ada Waalaikumsalam Mat Dik Zul untuk memikirkan perkara tersebut. Kenapa Vikendi tak dimainkan sudah? Agak cepat. Saya pun tak tahulah. Seharusnya Vikendi dimainkan lah, gantikan dengan Sanhok tu kan. So ada 3 game yang map besar. 3 game pula, 3 map tu map yang besar. Right.
Bagi Yal, mereka di line putih sebentar tadi. So maka ramai yang akan melalui kawasan. Sejak dah ada anak pandai untuk top up game. Ada je top up, tapi game-game yang unsur-unsur pay to win ni saya tak akan main dah lah. Saya dah pernah alami dan ada orang dekat depan itu dah pernah experience game-game pay to win ni. Tapi DRX sebenarnya aku agak terkejut dekat sini sebab menjagakan mungkin Namshin post. Kau dah shot sponsor di Paskia dekat sini. Takut. Tak ada kalau macam main game ML ke PUBG ke. Game ni kalau tak top up pun still boleh main. Melainkan awak nak cosmetic, weapon punya skin, character punya skin, yes korang boleh top up. Tapi walaupun tanpa skin korang tak boleh main. Tapi game pay to win, korang perlukan duit untuk kuatkan karakter korang dengan cepatnya. So itulah maksud pay to win, you know what I'm saying. Tak payah top up pun kau tak tahu. Kenapa Arif ni Arif salah tidur ke hari ni? Macam ada kebencian Arif terhadap Ahmad Dudin hari ni. Kenapa Arif? What's wrong? Long Ibu berada di bahagian belakang. Ramai top up nak skin je. Betul. Adik Luke dan rakan-rakan juga mematikan kepada kawasan ini. Buat biji kuda. Bukan biji kuda, Besitas. BJK. Sian je kau dia panggil biji kuda. Yudu Lion, Sunchief yang hari ni. Mereka yang dapatkan Yudu Lion ada circle sekarang ni. Bismillah. Dan Tianba baru saja. Bismillah. Jimmy. What you do for living? Why you go down there? Sebab kau tak live lama, obot ajar aku jadi toksik. Salah orang ni, awak bergaul ni. Arif bangun memilih. Yes, you chose violence, Arif. You chose violence. Buat waktu ini. Saya sokong Arif, top up pun jadi bot. Pengajar. 7 ke Karilo. Ajar. Berapa sudah umur anak perempuan? Dia nak masuk 5 bulan. 3 hari lagi nak masuk 5 bulan. Duelo juga berada boleh lah bagi birthday dia. Walaupun belum setahun tapi birthday saya kira birthday setiap bulan lah. Dia 3 hari lagi 5 bulan. Mes sini. Ada lah. Alpha 7 dengan 4 player mereka masih ada. Bagi, hi boy, bagi. Terkeluar. Monday je, Monday. Month day. Tianba. Kau tak kesian ke tak nak bagi hadiah ke dia? Sebab yang aku buat best kan jaga anak kan. Best tu ada anak. Yang best. Stage ketiga permainan mesti anak dia handsome macam ni. Iya, macam anaknya mesti handsome macam bapaknya. Gigi. Menonton pada waktu ini jikalau ada apa-apa. Ada pun orang nak cakap benda tu. Lebih dahulu harap game-game seterusnya. DK tim mana? DK adalah tim daripada Korea. Kalau tak kalah esok. Rasa tu weapon skin tak boleh guna pakai lah. Aku pun cari jangan sound dari apa benda yang berlaku aku ingat aku cakap seorang. Cuma tadi aku dengar kalau bagi bapaknya pakai. Oh okey. Kalau bagi bapaknya pakai dulu. Tengah fix kita ambil order sambil berborak. Sambil casting ni sebab tu kadang-kadang kongsi lah. Ya. Kita kata supaya memberikan viewing experience terbaik untuk korang. So saya minta maaf. Drift King ke DK? Drift King boleh. Donkey Kong pun boleh DK tu. Nanti okey punya sebab anak dari misai ke? Hari tu waktu saya dekat Madinah, saya pergi Ben Daud. Ben Daud ni macam supermarket dorang kan. Dorang ada jual satu puting untuk baby tapi ada misai. Nanti saya akan kalau datang. Ya benar. Saya tak nak tunjuk ke korang lah gambar dia. Apalah tak jadi lah. Benar benda tu tak dapat dinafik. Saya dah beli dah. Puting baby tu yang ada misai. Mat. Neti dalam kedudukan yang agak terbuka untuk ditembak dan dia. Kenapa tak boleh pakai weapon skin? Saya pun tak pasti. Tapi dah ada dalam rules dia di mana derang tidak membenarkan menggunakan kulit. Kulit tak dibenarkan. Cua lagi sekali mungkin akan mati. 3 game dah dia mati dulu. Baby Fuad nanti 4 finger, 5 finger. I think I will teach him how to play 5 finger. Itu you do auto bila lagi. Alamak. Auto tentulah. Bagi round kita yang terakhir untuk di Erangel, para jin akan masa grenade. Chua sudah pun mati serekau. Tinggal 2 sahaja. Sen dia kecil-kecil ada misai. Apalah. Tapi misai tu boleh pakai cabut. Pakai buang lah. Indo hantar berapa tim? Dia bukan hantar berapa tim. Indo berapa tim yang lah. Itu persoalan. Itu ayat yang sebaiknya sebetulnya.
So Malaysia ada satu tim je yang layak ke PMWC sebab diorang semua ni melalui kelayakan. Diorang bukannya hantar-hantar. Kita tak main hantar-hantar. Apa ingat ni Santau ke main hantar-hantar? So diorang melayakkan diri. Malaysia ada satu tim layak, Indonesia ada 2 tim yang layak. Kalau tak silap saya. Tiga maafkan saya. Dengan pasukan seperti 3 tim yang layak. kita disembahkan di sini bermaksud ada. Dia tak penat ke tengok aja. Penat juga ni. Dan kalau apa pun ada. Dapat piala. Bukan begitu, tapi ya. Yang best Judul lain pun dapat sama. Waalaikumsalam Max. Best piala tu je bila background tu tukar kan. DX tu sama sponsor tim Dingus dan PX. Ya betul. D tu stands for Dingus. X tu stands for Xavier. So Dingus Xavier. Bos dia memang bos Dingus PX dulu tu. Ya. Alpha 7. Seorang yang memang baik. Sebab efek hit weapon tu mungkin diorang tak benarkan menggunakan skin sebabkan skin effect and then mungkin crate box tu bila orang tu mati kan mungkin nak keluar crate box tu ke apa kan macam tu lah kot, you know. Saya tengok rambut sikit. Anak kalau Arif minta memang tak. Dan sekarang kita lihatkan team power yang tadi hilang satu akan melihat orang money maker. Kalau penat apa lagi beli tiket fly Riyadh. Tukang ngok rosak tu tim nanti. Kalau saya tukar memang rosak. No. Nampaknya besitas. Dan power. Biji kuda telah pun dikeluarkan. Akan ditekan, feed dan hilang. Yudo Lines masih ada 4 player, ada satu kill. Uchiha Izaki, thank you for the RM3 super chat ni. Thank you very much. Terima kasih. Semoga murah rezeki selalu. Tunjuklah you all kan. Kenapa tak ada sound ni? Hello? Rosak tu. Hah? Who's top dogs from those regions? Tak ada sound. Malaysia punya stream tak ada sound. And that dog is barking loudly with the firepower. Tak betul ni. Tak betul ni, sumpah. Oh, ini lagi tak pakai skin ni. Apa nama dia? Nene BTGG. Nene BTGG. Reject are going crazy in this game. Apa masalah ni? Oh, dia kena hack. Sekejap, kita tengok circle ni. BF ni stands for apa? Boyfriend. I'm the boyfriend, I never let you go. Just Bieber. Yudo Lines, kalau korang tengok bulatan tu sekarang ni, Yudo Lines pegang at least 20-30%. Diorang dah conquer 20-30% daripada circle tersebut. Dan dorang ada zone. Adik Luke dengan Jimmy ni rasa dah boleh stick dah kot. Kejap lagi memang kena tabrak kot belah adik Luke tu. Tapi dengan keberadaan Jimmy, mungkin Jimmy boleh tolong cover kan. Oh, ni boleh game. Ni memang game Yudo Lines ni. Bismillah. Let's go. Okay, let's go. Yudo Lines, let's go. Man Botox, salam Jumaat kepada anda juga. 2 jam lagi sebelum kita berpindah ke hari Sabtu. Terima kasih RM1 Man Botox. Thank you very much. Oh, nampaknya diorang yang berpindah. Diorang keluar daripada rumah roti. Diorang akan regroup ke arah adik Luke mungkin rasanya. Sihat puan, sihat. Alhamdulillah. Waisul, Matnan dan juga Dr. Stone dan juga Man Jawa. Thank you for the gift. Thank you. Kalau PUBG ada stage custom macam ML lagi best lagi bang. Betul lah, saya setuju. Oh. Dan rata for Miracle Vibes. Oh, ni yang Mamat tattoo dia punya nama dekat leher dia tadi tu, Magrolin. Can I see Yudo Lines because Yudo Lines is my team. I like Yudo Lines. Hey, what's up? Kerol, what's up? Waalaikumsalam warahmatullahi. Salam. Khabar sihat ke? Mamat Poyo, Man Jawa dan juga LD. Thank you for the gift. I want to see Yudo Lines. Oh, nampak ada pergaduhan. Alpha 7 memang langgar terus, tabrak tak perlu dilihat apa. Macam dalam mimpi realitinya berbeza. Macam tu dia diratakan ya. Masya Allah. Macam tu dia diratakan ya. 10 elims
Mate, I was just talking about what they could maybe do next. Look back at the screen. They don't exist. They got real loh, memang real. Memang real. Macam 700 itulah tu, macam tu dia tabrak. Kalau saya buat, saya rata tu. Power siap dorang. Dia langgar enemy, dia langgar macam enemy tu tak ada team menembak kan. Dia buat enemy tu macam tak ada team menembak juga. Seram ni. Seram ni. Okay, lepas ni habis game ni saya nak pergi semayang Isyak. Sebab saya tahu diorang akan sidai lama. Jadi kepada korang pun pergilah solat Isyak juga lepas ni ya. Sebab memang sidai dia boleh kering kok, boleh kering kok. Nyaris knock. 0-2 berjaya knockdown satu player daripada tim knockdown trade daripada Biski. Chips dah masuk menggunakan SOFK. Helmet Nemo-nya. Tembakan cantik daripada DKK. Knockdown satu player daripada tim Fulus. Dua tim Fulus telah pun dijatuhkan. Fulus. Tiba-tiba dorang menang kat rumah ni bro. Dan dia dapat reset player knock tadi. IC Boss. Ini IC Boss yang saya tengok kat TikTok ni. Tim Fulus. Ya saya Faredo. Hello. Ya, probably his last stand je. Grenade sedang dimasak dan dilontar ke arah Yudi Lions. Yon, cantik, tepat, boom. Cantik. Oh, dia tak jatuh. Satu lagi grenade akan dilontarkan ke arah Yudi Lions, tapi tak tepat, tak kena, tak cukup. Tengok IC Boss tu kejap. Sekejap, tak apa. Dah tunjuk Yudi Lions, tak payah. Korang dah select tak nak tunjuk Yudi Lions. Ini memang game Yudi Lions ni. Cuma sekarang ni persoalan dia, berapa kill orang boleh bawa balik. Berapa banyak kill. Okay, IC Boys telah pun dikeluarkan. Phone yang digunakan adalah GT Pro 20 Infinix. Ya. Infinix punya phone sejujurnya memang sedap. Buat kau tahu tak kat mana 4M Sevan sekarang? Dia dekat tim AG daripada China. Tim dia kuat sekarang ni. Dia tim dengan Chengxi. Nice shot. Malaysia satu tim je. Ya betul Ishizaki. Satu tim saja. Betul tu, handphone tu harga milik. Ya, Android memang. Android ada yang memang reliable dan affordable. Dan memang tak dapat dibantu dah. Tak dapat diselamatkan. Adakah dia akan jatuh juga? Dia jatuh dengan zone ke? Dia jatuh zone. Sebabkan kena grenade tadi. Sayangnya. Cakap kepala kau ada lagi tak? Ada tapi tak nak tak nak pasang dah. You all berapa kill? Kali terakhir saya nampak 1 kill. 4 orang tu kan boleh main. Cuma dia perlu brute force ni yang mengacau dorang daripada dorang buka. Dorang boleh buka kat kawasan tu. Cuma brute force ni yang mengganggu dorang, membuatkan dorang terpaksa bermain dekat lubang tu je dulu. Begitu, tunggulah kejap lagi. Dia sempat knock juga sebelum mati. See if they can salvage him, but the game itself for Alpha 7, it will not be theirs. Out in 5th. Alright, top 4 sekarang ni untuk Yudi Lions. Apa yang orang boleh farm? Berapa kill? 3 tambah 7, 8 kill sekarang total yang orang boleh dapatkan. Adik, The Uncrowned King. Moga adik dapat angkat piala lah. Semoga dia dapat angkat piala. Apa yang dia nak, impian dia lah untuk mengangkat piala dan membanggakan ibunya. Kalau korang tak pernah tengok dokumentari adik lu, pergilah tengok lah. Pergi tengok lah. Hai, mana dia Prince of Lanling? Hai, aku watch party lah. Aku ada lagi 3 game ni. Zin Langling. Tengah hari esok lah. Tengah hari pukul 12 aku nak main HOK ni. Aku nak main sejam. Biasa main apa lagi Yang Yu lah.
Kau stream ke Zain? Stream ke? Ni masalah dekat BF ni. Diorang tak boleh nak buka sekarang. Diorang boleh nak split sikit macam tu, tapi diorang tak boleh nak terlalu over aggressive. Pushing the boundaries on some of these clauses by he's testing it, sending the nades across towards the other side. Watch party. Rasa Zain main ni kot. ML tak pun shoki kot. Inkyok, Meon dan juga Rizky. Thank you for the gift. Waalaikumsalam si Slebel. Season depan waktu tu still line up sama ke? Ada perubahan sikit nanti. Bang, saya tak main PUBG, tapi memang game PUBG lama ke nak main sampai 18 match. Dia 18 match tu dibahagikan kepada 3 hari. So satu hari 6 match akan dimainkan. Sebab satu game tu average dalam 25 minit ke 30 minit. Jadi sehari tu at least 3 jam lebih untuk habiskan 6 game. Macam tu Mr. Howard. Thank you for asking. Sebab awak tak main PUBG, tapi awak rasa nak ambil tahu. So thank you very much for asking. I appreciate it. Hello Yin, thank you for the gift Yin. Thank you. Ikat tepi ni boleh tanya, oh my Venus tu apa? Nak tanya saya lah. Kenapa nak tanya saya? Ya, ada total 18 match, tapi dimainkan selama 3 hari. So 6 hari per day, per game. 6 hari game per day. Oh yeah. On our screens. Bit of a difficult one though. Mabar Shoki tak asal lagi. Rasanya takut kejap lagi saya nak main game hantu lah. Dia game horror lah, bukan game hantu tapi dia game horror puzzle. PMGO bila ke dah tak ada? PMGO dah habis lah. PMGO champion dah adalah nama tim tu RC champion. RC kalau tak tahu reject sekali lah. Borak-borak je Mat. Okay, baik. They take shots over towards Alliance. That is a really nice off angle. This will very much depend. Salam Isyak juga Ashraf. Jimmy tu hati-hati. Positioning dia okey kot. Ya, dia kena berhati-hati sikit lah. Tapi dia ada lereng sikit kot. Dia macam ada tempat untuk prune kat situ. Yap. Oh, dia ada pokok. Okey, faham. Baru beli slot tim hak lah buat group MPL baru. Nak buat tim mahal. Nak sustainkan tim pun mahal. Kira macam mana nak cakap nak bagi dia macam sedap sikit dengar kan. Oh, kejap. Leon dijatuhkan tapi rasanya tiada masalah untuk di-revive. BF ni kena berhati-hati sebab sekarang ada 3 tim, bukan 2 tim. Tapi cantik Jimmy. Jimmy tengah bergarung dengan tim lain sekarang ni. Mungkin Jimmy boleh ratakan 3-3 terus. Jimmy kau nampak kan Jimmy? Jimmy OP ni bos. 3-3 rata. 4 lawan 4 sekarang ni. Battle Fury berlawan dengan You All. Cantik Jimmy. Sikit lagi. Dek, low dek, nice. Memang chicken. Gua dah cakap dah ni game ni barang. Ini barang, memang you do lain semuanya barang. Satu kali, dek kasih tahu satu kali. Dia memang tak nak pick. Sekarang ni Jimmy tengah jaga. Cantik positioning daripada Jimmy sekarang ni. Memang prime spot untuk seorang Jimmy. Cantik macam bubu. Cantik macam adik. Dek. Tak apa, bagilah 1 point. Bagi. Kau keluaskan. Bagi chicken ni cepat. Dia nak revive ke? No. I don't think so. Jimmy dah tak ada peluru tu, 21 peluru je. Jimmy. You do Alliance chicken ni bos. Siapa yang tanya tim Malaysia tak ada ke tim Malaysia? Ada. Ni dia tim Malaysia kita. Mendapatkan winner chicken dinner untuk game yang keempat. Dengan kin yang berapa saya tak pasti, tapi chicken tu dah pasti. Fair play from Jimmy. Jimmy did very well. Okay, I will do the analysis right now. Okay, congrats to Euro Lions for the winner chicken dinner for the game 4 of Erangel. Jimmy gameplay was very neat and very nice. The split was very cool, amazing. Great.
Ya, saya baru bangun ke? Baru bangun? Semua orang nak tengok awak ni. Semua orang nak tengok awak ni. Handsome tu anak saya ni. Oh, by the way, my analysis, Jimmy was the key of giving the chicken dinner just now. You know, diamlah puan. Oh my god! Oh my god! Congrats to you, the Lions. Yeah. Yeah. Saya bangun lah. Panas. Yelah, 2 PC panas lah. Aircon tak nak pasang. Saya tak nak pasang aircon. Saya tak suka aircon. Hi. Hi. Hello. Hello. Anak saya baru bangun. Macam tajam. Hai. Hai. Anak kau suka tak tengok kepala botak? Sirah. Tengok bapak je. Okay. Alright, lepas ni kita akan ada perubahan map. Kita akan ke map yang bertemakan padang pasir. Map Miramar. Kau nak tanya company Yudu bukan dah tak ada ke? Diorang on the way nak tutup lah. Daripada apa yang saya tahulah. Tapi tak tahulah. Saya cari information lah masa tu. Tunjuk tangan dia. Dia gemuk. Dia gemuk. Dia dah 7.3 kilo. Gemuk. Sekarang thank you for the gift. Moshine dan Acai thank you for the gift. Anak dia mesti ingat ayah dia bayi juga tak ada rambut. Okay, macam tu lah. Dia ingat saya kawan dia kot. Sebab dia terlalu clingy dengan saya lah. Baby kena body shaming. Bukan baby shaming. Tapi dia comel. Dia gemuk comel. Berapa bulan? Baru 4 bulan. Itu saya pernah jumpa yang caster MC kanan dia. Dia dah lah tinggi tau. Lepas tu memang handsome tengok depan-depan. Saya nak pergi sembahyang dulu boleh tak? Korang tengok lah. Korang nak borak sesama korang, borak lah. Nak pergi sembahyang dulu lah. Syak jap. Sebab kejap lagi saya nak restream terus. Restream terus. Percaya tak percaya? 2 orang mesti tak percaya punya. Orang mesti restream punya lah ini malam. InsyaAllah. Saya nak pergi sembahyang kejap Tak lagi jumpa balik. Siapa nak solat isyak tu, silakan solat isyak juga. Jangan pura-pura gila. Lu mau jadi gila betul-betul kan? Lu mau jadi betul-betul? You sembahyang sekarang lah.
We're back with the PUBG Mobile World Cup 2024, and we have a new winner yet again. We have Alliance taking their first victory of the day, the first victory of the event. And honestly, with the position they put themselves in, gentlemen, they looked smart. They looked good. Really good. That split, I mean, at one point it was one. They were all single out. You pointed it out, though. I think it was you that pointed it out. It's always me. It's always you. Thank you. With that insane split, they were at one point it was controlling about, I think it was, I'm not going to look this way because I know he's staring at me. I think it was about like 30. It was you? Oh, Jason, it was. Oh, yeah. He can move around here. I'm not limited by a desk this time. The problem. I was like, if I don't look at him, then he won't come towards me. But they were just controlling such a big area. And the timing, too, something that was impressive that I liked out of their play was their timing in regards to them being able to push out of the compound that they did have 2 players. As soon as they saw brute force, they didn't want to take that fight against 4 players. That's the key to these splits, right? As Alliance will take themselves at 17 points here with it. It's not that many eliminations, but it's a deceptive location. We say every single time when we get these circles and the cliff face is still alive and allowed to be played. Yeah, you could play the compound where D+ is. Yeah, you could try and play where Alpha 7 wanted to go. However, where Alliance has rocked up, Cluck in particular in the middle of this, and I'm going to give Jason his roses here. He did actually point out, hey, what do you think of Alliance's split? And I'm like, yeah, it's really good. Actually, it's really good. Cluck in the middle of this, and then Olio was able to join him here. It gives you so much cover, and if the circle keeps coming your way, the terrain in front of you is so flat that you're going to have an absolute field day. Only thing that I had to really worry about, I guess, was kind of like brute force towards the end there, right? But either way, you know, moving on beyond them really quickly, we did have Alpha 7 and D+ put up a ton of points for themselves, 16 points in total. I think one elimination difference between the 2 teams, and these 2 teams were already at the top of the leaderboards, and they're looking to solidify themselves in the top. And it's nice to see Alpha 7 being able to take on those fights with like Reject. That was something, especially that they didn't drop any players too during that push. That was kind of impressive to me. Usually, especially with the push that they made, with Reject being already set, I thought maybe they were going to be able to just end up losing a player, sacrifice a player to take that position. They didn't have to sacrifice anybody. Alpha 7 currently looking good. Yeah, no, I would say so. There was a moment where Alpha 7 scouted into the middle of what would be the hill and field, forest location that was actually there. But then they decided to turn back around and eventually get crunched down on. I would have liked to maybe see them all, maybe make a Hail Mary into the middle and try and make that work out. Because if you don't move, you're guaranteed to get crunched. Something that I didn't like, and I'm glad Blank pointed it out too, was the mistake that Revo made trying to pick up Mafioso. I felt like that was that should have been a mistake that he should be making at the PMWC. That's stuff that you do like while you're training. For him to take the time to try to pick up Mafioso when you know that someone's going to be coming in, they should have just pushed out, let Mafioso, sacrifice Mafioso, push into the circles. Well, just to quickly go back to what we were talking about before with, you know, where Jason was being very smart and got his roses, you can see the split that Alliance did have as well, and they had so much control. I'd want to say easily 25%. Yeah, so as you can see here, as this circle then closes, they are ready almost straight away to be able to make the choice on where they're going to go, right? Cluck, obviously, you see him down in that southeast side, and that is the spot where Olio is going to be able to rotate away from where Brute Force was. Eventually, that compound. The cool thing about the split is, if you get that north circle, northeast or something like that, they can rendezvous back to the compound. It's such a wide split that they have good options available to them. Cluck's spot obviously becomes that big priority, and they're able to kind of adapt to what was going on. The ending for Alliance was a little bit sketchy, though. At one point, we're like, okay, this is going to be a given win to them. It was a little bit too close for my liking, and I know you were mentioning it too. You want to be mean yes, Kale again? I'm just trying to set you up, baby. I want that mean Kalaris. Come on, give it to us. Kalaris is going to war today, apparently. Yeah, so technically speaking, that would, given the circle, given how it's going to kind of close down, that should always be Alliance's win, and they shouldn't have to put themselves in too much jeopardy. However, they really did start putting themselves in jeopardy against Brute Force when it came to peeking around the rock, almost allowing them to get those knocks. And even in the distance, Jimmy was taking a lot of shots himself. Now, he was kind of starved a little bit in terms of ammunition, so he was being a bit cautious about how he was going to do things. But they just needed to allow Brute Force to come to them. But you brought up a good point, Jason. I think we're kind of in a league stage, right? It's not a big deal to lose a player, potentially like lose some points. But the fact is, it's like, why not try to get as many points as you possibly can right now? You could potentially earn like $10,000 extra for yourself. You can help solidify yourself a little bit more in that top 12. And it's like, all right, we lose one player, not a big deal. We potentially can pick up one ourselves. You were concerned they would sack to blue.
right? Yeah, exactly. The brute force. And I get it. The airburst nade that actually came in and was able to knock 2 was phenomenal from Alliance, and that really kind of solidified their basically guaranteed win what was going on and the points that would come along with it. But you could lose at least 1 point to blue if you're not being proactive about going around the rock and shutting it down. So I mean, get they it. knew they had the game, right? Because they had 2 players 100%. safe. There's no way they can lose that. So it's like, why not try to get that extra point? But I want to give credit to Jimmy, actually, because he was holding that like southwest side of that zone for so long. And for him to kind of keep his composure, realizing I need to play safe. I cannot get knocked here, because if I do, we could potentially lose the hold we have on that coast side. And I feel like he played that extremely well. Yeah, usually you see players starting to get a little bit too eager and push out and then expose themselves. And if that would have been the case, he would have ended up losing that fight, because you saw how quickly brute force was able to lock it into that player that was trying to get that angle. But I'm with you. He was able to keep his composure. And he was the limiting force against Kagosaka, right? Yep. If they have a little bit more room to work around within that area, there is a world where they can then take the off angle on where Alliance was. So all of Alliance players are kind of covering one another. He is corralling Kagosaka to be able to be in a bit of a rough position, and then from there, they're able to kind of dominate the game eventually. Okay, well, we've had a new winner every single time. We still have 2 matches left to go, and of course, they're both going to be on Miramar this time. The question is, can we have a team pick up 2, or will it be a new winner every single time? Let's head over back to our casters of Jackie and Blake. Welcome back, guys. It is us, Mr. Blank and Jackie himself. I mean, I could listen to the desk talking all day. I mean, those guys got the brains on them. Hopefully, we'll be bringing some brains ourselves. Yeah, we'll see if we can get the grey matter going. It's hard though, man. It's hard. But you've got Jason Kaplan on the desk. You know, it's just so much brain up there. You see the way it makes his head bulge. Big head. Yeah. Yeah, that's how he contains it all, really. That's how he holds it in. Yeah. But yeah, heading into the game now, I think we'll be heading into Miramar next. You know, yes. nice little sweet Miramar to kick things off for our 5th match of the day, and then we'll be heading to our final one to finish things off as the other standings do play out. I think we do have quite a few teams that are far down towards the bottom of the tables right now. I mean, we don't have that even split coming through. It is nice seeing, as the boys said, you know, a different chicken dinner from a different team each time. Maybe not a different chicken dinner. I mean, they might be probably spicy. The same. Yeah, Kitchen might be going crazy back there. You know, whipping up different recipes, seasonings, all sorts. Yeah. Maybe it's the sides. Maybe it's the sides that you get with it. Maybe. You know, pomme frite. Ooh, I like a pomme frite. Yeah, that's chips. A fresh fry, posh fry. Ooh. Yeah. Crinkle cut. Beef Wellington I'm having today. Actually, that's just a Greg sausage roll. Can't do that. No, that's not acceptable. Unacceptable behavior. Take it away. Take it away. It's got to go. It's got to go. But we're all about the chicken dinners here at PUBG Mobile, and we're waiting for one to come on through very shortly. You can see the players don't have their headsets on, so I know this is going to be a while. Yeah, you figured that one out? Yeah, I figured that one out. Yeah. Yeah. I've got a big head. Yeah. I've got a big brain. I've got a big head. There you go. Everyone's finding it funny. Oh, yeah, I did funny there. Yeah, we're actually pumping in the audio to the players. Yeah. Telling some jokes and having a good time. Keep everyone on a good mood. The holographics on the Alpha 7 outfits, though. That is sick, actually. Yeah. I'm not going to lie, dude. Like, PUBG Mobile, in terms of esports jerseys, does go hard. Like, there's a next level of drip, right? Big. Yeah. It's kind of huge, you know? I've got a leaky faucet in the old hotel room. Yeah. But the drip is still on par with these guys' outfits. That is a leak with how good that is an absolute waterfall of drip. It's a problem, but it's a beauty to the eyes. This then, Blank, if you did have to Tadi dia minum susu. chicken dinner entirely based off just Lepas tu susu tu macam tak cukup. 6 ounce tak cukup untuk dia. Hantu susu siap. The problem is that Alpha 7 does go hard every single tournament. Okay. Yeah. So the Alpha 7 Okay, lepas tu dia minum 6 ounce. Lepas tu dah habis susu. Susu tu dah habis. Lepas tu dia nangis. Mija buat lagi 1 ounce. So total 7 ounce. Habis dah. Alpha 7, if you're listening, Blank's a big fan. I could do all the jackets. You got to stop going to 7. All right. Yeah. I know. Oh, Mangkuk pernah tengok Mangkuk dah tengok anak saya. Hehehe. Dia buat Mangkuk kawan dengan Mija. But I do love the fit. Well, there you go. Yeah. There you go. Mangkuk jangan bagi kat orang lain Jangan bagi tunjuk kat orang lain. Jangan tunjuk kat orang lain. Please. Berapa kilo? Sekarang ni 7.3, 7.2 macam tu. Bulan ni kurang sikit ada naik berat. Saya rasa mungkin kita orang kurang bagi dia susu.
Tak live YouTube ke? Ada YT. Ada tengah live kat YT. All boy, thank you. Kiss, thank you for the gift. Thank you. Kek. Nampak man? Kau pernah nampak anak saya? Dia tahu betapa comelnya dia. Bukan nak cakap apa. Ikut muka bapak kan. Mika berapa bulan? 4 bulan. 4 bulan. Nak dekat 5 bulan dah dia. Riru, thank you for the gift. Selamat malam Fuad, esok kerja. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat malam kepada anda juga Fir. Selamat malam. Esok kerja elok. Kalau nak tidur jangan lupa baca doa. Jangan lupa basuh kaki. Sebelum tidur tepuk-tepuk dulu tempat tidur tu. Lepas tu ambil wuduk sebelum tidur. Caring tu saya kan. Nampak tak? Apa caring tu saya ni? Main dekat negara mana ni? Dekat Riyadh, dekat Saudi. Aku pun pernah nampak. Tak ada ni. Kalau tak pernah nampak ni. Mangkok je pernah nampak. Siapa pun dah terserempakkan saya mungkin nampak lah kot. Face reveal lah sikit. Tak nak. Saya bukan tak nak face reveal. Saya tak nak tunjuk dekat public. Takut ain. You know ain. Bukan ain orang Bukan ain orang Saya cakap sekali lagi Kang Farhana ain naik. Ain ni lah. Ain tu lah keluar nama. Comel macam Fuad atau Fredo? Kenapa nak pilih satu kalau boleh dua? Fuad boleh, Fredo pun boleh. Okay, lepas game ni pula saya nak pergi makan. Saya lapar. Mija masak ayam, gulai ayam, cili api bro. Habis lagi. Budak ni lapar. Anak saya tak minum banget. Kalau ambil wuduk tak payah basuh. Yelah, okey lah, sorry lah. Ambil wuduk lah. Tak basuh kaki, ambil wuduk. Sebab dah ambil wuduk pun basuh kaki. Betul. Alhamdulillah, anak yang baik. Bapak yang baik. Bapak juga dapat. Okay, at the end of the day. But already teams are moving out. Like Copadilla, we got money makers. Muhammad Taufik. Macam mana nak sebut nama je ni? Dokau, thank you. Dokau, thank you for the gift. Baby lelaki memang kuat minum susu. Tu. Tak, kita orang tak perasan. Mata Mikael bulat. Janganlah bagi tu orang. Mangkop. Please. You all nombor berapa? You all dah naik. Nombor 8. Nombor 8. Saya rasa placement ni betul ni. Placement ni betul. No way. Sekejap, kita tengok balik. Nanti kau plan nak kau panggil kau apa? Abi. Saya dah memang cakap Abi. Nombor 6 sekarang ni Udolines. Udolines berada di tempat yang ke-6. Ya. Malaysia ada Udolines yang berada di tempat ke-6 sekarang ni. Dan untuk pengetahuan korang yang baru masuk stream, Udolines baru je chicken. Game yang keempat tadi. Mika sihat ke? Sihat sangat. Sihat Alhamdulillah. Hakim Zikri, thank you for the gift. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Masya Allah. Jangan lupa selawat juga guys. Jangan lupa solat Isya. Guys, siapa yang belum solat Isya? Ahmad SSS streamer scam and seed. Who hurt you honey? Main 6 game hari ni. Ya betul, setiap hari 6 game. Bila balik KK? Ada tu sebelum saya terbang pergi Saudi, saya dah balik KK dah. InsyaAllah nanti kot. Saya rindu ni soto ayam goreng. Saya mau makan soto ayam goreng tu di Happy Muslim. Di di Putatan tu lagi. Punya sadap tu soto ayam goreng. Punya sadap tu bosku. Masih baik tak kena kalau kena. Mana dah besar ke belum lagi? Baby lagi dia. Wah, kenapa tak tengok BM? Sorry. Tak, dia sebab bila dekat analisis kan, dia sound orang rosak. Bila diorang tengah casting, okey. Tony, thank you for the gift, Tony. Nama awak? Nama panjang awak Tony Ja ke? Tony Stark ke? Tony Topah? Nama panjang apa? Jad, thank you for the community fest. Aku rasa memang betul sebenarnya. Ni main top 8 ke? Kalau tak silap saya tadi dia orang tunjuk top 12. Dengan tiadanya vampire. Tak bagi tengok macam mana nanti. Sedapkan soto ayam. Soto ayam goreng.
So basically soto ayam goreng ni, kalau korang tak pernah makan, dia macam kalau mereka mana dan juga nak cakap, sebenarnya kalau let's kalau say mereka pada hari ni, hari ni tak ada tim-tim yang seram ayam belah dada kan, belah dada tu dia potong, sedikit luar dia lari potong. daripada perwatakan. Tak ada, tak. DK, Okey, ayam belah tight, sebanyak belah mana elimination apa, dia apa? boleh lakukan perkara itu sebab tim-tim seram dia masuk ke dalam sup hari tu, kedua and then ayam tu akan jadi lembut ini sikit. apa yang mereka fikirkan ataupun And then korang letak lada, letak cuka, letak cili, kicap ke apa semua, baru korang akan rasa kesedapan soto ayam goreng Sabah punya. Sabah pergi Sabah try makan soto ayam goreng. Memang sedap. Saya suka sebab lada diorang rasa tak tahu nak cakap macam mana. Lada diorang berbeza. Pasukan-pasukan macam vampire ni apa benda. So ada bas-bas kan. Ini masalah saya tak nak tengok custom Malaysia ni. Hari ni stream diorang macam rosak tu. That's the problem. Jadi aku kirim kalau kau balik daripada Sabah tu, belilah. Aku rasa kau bawa balik lada tu lah. Lada tu jadi. So, lada lah balik lah. Nanti kasih sama Mija lah. Tak pun kau pergi kedai tu yang depan sekolah tu kan. Oh tanya ni, makcik macam mana kau buat yang lada cili tu. Kasih tahu buat resepi. Okay, jadi nak bawa balik. Tengok Arab tak ada lah. Tak ada cast Arab kali ni. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya saya Fuad. Fuad boleh, comel boleh. Semboi tak boleh lah, comel lah. Saya tak rasa saya handsome, saya rasa saya comel. Bagi saya handsome boleh. No problem. No problem. Digoreng bala jalan itu. Tapi tak tahu lah. Salam dari Manjung. Wow. Hello orang Manjung. Orang Manjoy. Saya dulu sekolah kat Manjung. Dekat SMK Seri Manjung. Kalau saya turun padang, saya yang dibantai nanti, bukan saya yang membantai. Oh, thank you for the gift, Muiz, thank you. Mior, thank you for the gift. Yeah. Esok live lagi tak? Esok saya akan live juga. Okay, jadual saya buat watch party ni, saya takkan buat watch party untuk survivor stage. Saya akan buat watch party 3 hari group stage dan 3 hari lagi main stage. Main stage tu maksudnya grand final lah. Grand final minggu hadapan, Jumaat, Sabtu dan Ahad. So 3 hari ni kita akan watch party ni. Lepas tu Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Come on lah, mestilah. Saya ni seorang streamer, saya akan stream lah game hantu ke, game pocok-pocok ke apa. So jangan risau, saya akan stream everyday mulai hari ni, InsyaAllah. Doakan saya istiqomah untuk stream. Doakan saya. Kari kau buat tipu dosa. Betul tipu dosa. Doakan saya istiqomah. You all king of Miramar. Yes. Yudo Lines memang Miramar ni 4 orang tu. Diorang specialist kat Miramar. You know what I'm saying? You know I am saying. Kau dia dah bagi tu GTA dah. Kau bila nak dia tak main GTA lah. Saya malah nak main GTA lah. Ayat tu sama je. Saya sayang awak seorang. Mana nak cakap saya ni buaya ke apa? Mana kau? Buat FB Gaming dah tak ajak pergi jalan-jalan macam dulu-dulu ke? Tak ada dah. FB Gaming dah tak ada dah. Yang ajak saya jalan-jalan dulu, banyak FB Gaming pernah bawa saya pergi Singapura, dan EGG pernah bawa saya pergi Taiwan. Dan saya dapat offer lagi tu nak pergi Taiwan untuk tourism Taiwan. So kemungkinan insyaAllah saya akan pergi Taiwan. Jalan lagi lah insyaAllah. Biasanya tu. Waalaikumsalam Apik Razali. Ini janganlah legend sangat. Elden Ring saya tak pernah main, dan saya tak rasa saya berhasrat untuk bermain game tu. Sebab game tu boleh merosakkan kesabaran saya kan. Dia tak join Discord solo lagi ke? Ada je, saya ada je kat Discord. Cuma saya tak main ML kan, jadi tak adalah saya lepak Discord, you know. ML dan HOK Malaysia juara. Saya rasa kan, ini pendapat saya lah. Kalau korang tak percaya, kalau korang nak percaya, percayalah. Saya rasa HOK dekat Riyadh ni, yang bakal dimain kat Riyadh nanti pun, Malaysia akan menang. Korang tak percaya, korang klik ni. Nanti bila Malaysia dah angkat piala, nanti tanya, Ahmad macam mana Ahmad tahu? Macam mana Ahmad tahu? Sebab boleh dek.
Jangan tanya banyak-banyak sebab boleh dek. Sebab Ahmad tahu yang Malaysia memang akan menang. Okay, korang tunggu nanti. Nanti korang akan datang kat saya balik. Mana Ahmad tahu it's okay, Malaysia. Waalaikumsalam, Aminuddin. Buat nak tengok, janganlah tengok kepala. Semua nak tengok kepala. Semua nak tengok kepala. Nanti final kalah kita tak akan kalah, insyaAllah. Aku doa banyak-banyak. Rekod nanti dah menang nanti korang tengok saya dah cakap I told you so. Cina hantar dream team diorang for 50. Ada, memang menang kak. Tak nak kalah punya pasal. Jadi aku tak nak kalah. Memang menang kak. Nick, terima kasih. Kau tu je 3. Mak sikit dah 5. Thank you for subscribing, Nick. Nick has become a member. Selamat datang. Welcome to the Buddies Club. Selamat datang. Ya, confident kena ada. Orang, kalau kita tak confident, nanti orang panggil kita lalang. Kita kena confident. Confident dia. Kalah ke menang ke balakan cerita lah. Asalkan confident tu kena ada. 1, 2, 3. Kalau ni bapak, thank you for the gift. Thank you. Well, from the future, patutlah pun tak live. Yeah. You know, make boom. Kena. Nick tadi kena. Jadi kat RC dia macam tak dapat momentum lah. Balas membalas. RC Udolines berada berdekatan. Adakah mereka akan cuba untuk tepati ataupun tidak? Jimmy, sekali lagi Jimmy ni memang power lah otak dia. Dia nak cuba masuk tepati ni. Tak kacau-kacau je kot. Let's see. Kalau korang tengokkan map sekarang ni, biru muda itu adalah Udolines. Cantik, look. The Uncrowned King. 2-4 sekarang DK. Perlu pertahankan kawasan ini daripada Udolines. Udolines pandai mengambil chance lah. Mengambil kesempatan. Ya, ayat itu yang saya cari. Maafkan saya, vocabulary saya sangkut tadi. Mengambil kesempatan dalam kesulitan. Olio. Nampaknya tembakan dia tidak berkena. Nampaknya 3 kill percuma untuk tim Udolines. Cantik gameplay diorang dah ada. Gua dah cakap dah, diorang ni specialist Miramar bro. Nice one. 3 kill percuma. Buat Juni dah diwariskan. Ya, saya dah diwariskan lah akaun PUBG, akaun ML. Si saya. Ya. Messi menang, PUBG pun harap menang. MSC menang, HOK pun menang. You relax je. Cakap sini, dengar sini. Benda betul punya. Nanti tengok nanti ya. Macam SRG kan, juara dapat $1 juta kan. So macam player coach akan dapat berapa? Okay. Yang ni saya tak tahulah, tapi setiap organisasi pasti akan ada hitam putih dorang lah. Dan pembahagian prize pool apa semua tu dorang saja yang tahu. Berapa persen dorang saja yang tahu. Kalau contoh dorang tak nak bagi pun dorang saja yang tahu. Jadi tapi pasti adalah dorang punya percentage yang dorang bagi. Yep. So itu dorang je yang tahu. Saya tak tahulah. Saya tak nak tiba-tiba sebenarnya dalam $1 juta tu 900,000 dia dapat. Tak adalah. Saya tak tahu. Memang tahun ni milik Malaysia. InsyaAllah tahun ni milik Malaysia. Ya Allah. Dah lama tak follow up. Awak memang live kat sini je ke sekarang? Tak Nick. Saya live dekat TikTok dan juga YT. 2 tempat ni sahaja. Setakat inilah. Saya nak live kat FB, tapi FB macam dah macam kubur dah sini. Tak ada orang tu. So, itulah. Terima kasih Nick. Semoga murah rezeki selalu Nick. RM15 super chatnya. Real. Emang real back. Orang nak tahu kebiasaan berapa Fuad? Pembagian. Untuk coaching.
This is cool. Alliance coming in I don't know lah, to be honest lah. Ini tak pasti lah. 10% maybe. 20%. 10%. 20. 10. This is massive. Oh, there's layers on layers. It's like an onion blanket. 10-20 kot. Mungkin 10%, 20% maybe. 30%. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Kita dah belajar mengira ke apa ni? Saya rasa 10 ke 30 lah. Sebab organisasi akan ambil juga, player akan ambil juga, coaching staff akan ambil juga. So akan ada pembahagian-pembahagian dia lah. Focus game. You do line start fight. Kalau ada fight, ui dah 5 kill dah. What? Malaysia dah knock down belum? Hai, tengok tu dah 5 kill lah You do line sini, bro. Diorang boleh potong. Olio. Wee, thank you Nick. Thank you tadi, baru naik notification dia. Satu lagi kill akan dimasukkan ke dalam poket Yudu Lions. Diorang memang specialist Miramar. Saya dah cakap apa tadi? Tolong lah percaya kata-kata saya ni. Saya ni kalau cakap stream mesti stream, insyaAllah punya stream punya. Leon, Dok, cantik, 9 kill lah bro. Ini Yudu Lions ni bro. Korang main-main saya dah cakap dah Miramar tempat apa. Miramar ni playground untuk dorang tau. Kalau budak-budak pergi taman permainan untuk bermain, dorang pergi Miramar untuk membantai. That's what I'm saying. Makcik cakap sikit makcik. Terima kasih info. Dah info yang baik punya. He's gone. Unfortunately. Lag. Here's a quick replay though. This fight was very well managed from D plus Kia versus Reject on what was a pretty difficult push, but Alliance. Wah, PUBG paling tinggi view dia berapa? Saya pun tak pasti lah, tapi 2-3 tahun lepas tinggi lah view nya. Alif Izani, terima kasih, thank you for the love you too bro. Thank you. Terima kasih. No, the thing is, I bukan tak nak tengok caster Malaysia. Caster stream Malaysia sekarang ni agak nge-lag. Yeah. Ram, thank you for the gift. Jimmy down? It's okay. It's okay. Korang kena ingat satu benda. Aiman Afif, yang hidup pasti akan mati. Jimmy dah meninggal sekarang ni. Tak apa, next game dia boleh main balik. Cantik, Kluk. Lagi. The Uncrowned King. Adik Kluk. Cantik. Satu kill confirm. Satu kill confirm. Bismillah, tolong. Leon ada grenade, Leon. Bisa enggak? Dia bukan mikrofon orang problem. Dia stream tu yang nge-lag. Hari tu nampak Freddy dengan bini kat IOI. Yeah. Orang memang. Oh, cantik, Kluk. Tolong. Dalam. Cantik. 11, 12 kill. Yudu Alliance is on fire. Biarlah 2 orang. Lantak lah. Nasib lah. Sekarang kill lah banyak dah ni. Sayang untuk adik tadi. Kalau dia dapat tu kan, 3 orang masih berdiri tu. Oh, bukan lambat backup lah. Dia just in the moment tu lah. Dia memang timing nak fight tu. Dia kadang orang bila tengah on fire, biar je dia lepaskan dia. Nasruddin 5. Nasruddin, selamat pagi Fuad. Awak duduk mana ya? Selamat pagi. Apalah, selamat pagi pun pagilah. Terima kasih RM5 nya. Saya dekat Malaysia sekarang ni. Sekarang pukul 10 malam. Awak dekat mana? Terima kasih Nasruddin RM5 nya. Thank you. Semoga murah rezeki selalu dan bahagia selalu. Thank you. MSC tak banyak team macam PMWC. Betul. Price pool PMWC tak sama macam MSC. Benar. Dia sebab dia adalah 2 game yang berbeza tau. So PMWC ni ada banyak team dan distribution
prize pool tu banyak. Setiap tim yang masuk ni semua dah ada duit dia dah. Awak nombor 24 ke, nombor 23 ke, nombor 1 ke, awak ada duit. You got the money, you know, you got the money. Fulus. Semua tim dapat fulus. So macam itulah, banyak sangat tim dia nak distribute duit. Bukan nama dia setan. Betul juga tu kan. 12 kill lah, benar. Yudu lain sekarang dah ada 40 point. Boleh dapat nombor 1 ni. Saya cakap apa tadi? Diorang ke top 3 hari ni. Korang percaya ke tak percaya? Kau tengok lagi. Lagi dah habis 6 game ni. Macam mana Ahmad tahu diorang ke top 3 hari ni? Sebab Ahmad tahu dek. Ahmad tahu dek. Ikan Bunta, thank you for the gift. Yoko, thank you for the gift. Last map ke belum? Ni map yang kedua terakhir. Kluk. Dia panggil Kluk dia nama dia. Kluk lah. Faisal, thank you for the gift. Banyak kill you all. Arif, Ahmad cakap apa tadi Arif? Ini playground Euro Lions. Fredo tak tercabar ke SRG setiap sejarah. Dia basically sekarang ni itu adalah era dorang. Memang dorang dorang adalah wakil kita sekarang ni. So you know what I'm saying? Saya doakan dorang akan terus maju dan maju. Next tournament dorang ISF. Lepas tu ada Snapdragon lagi. Mudah-mudahan dorang akan terus angkat bela insyaAllah. Lobby dah you all. It's okay. 13 kill point baru lobby. Not a problem, you know. Not a problem now. Diam lah, tak cakap dengan Ahmad. Oh, wow. Sorry, saya lupa Arif salah tidur hari ni. Marah betul dia. Nyambah. Jijong. Macam mana nak sebut nama? Gigi Bond. Oh, tinggal seorang. Tinggal satu orang. Dia nak tinggal ke? Kenapa? No, tak mungkin. Dari China ni bukan jenis yang bla-bla daripada fight. Okay, tim mana yang boleh dapat chicken ni? Tim Fulus kot. Tim Moneymakers. MM tu tim Fulus. Sebab apa? Nama dia tim Moneymaker. Oh, sayangnya kalau dia dapat 2 tadi. Nice try Ponbet. Ponbet adalah seorang player yang sangat-sangat humble. Saya suka dia. Karakter dia humble, very humble. Oh, Dingo Xavier nak chicken ke? Oh, wow. Korang nampak tak? Dia tap sekali je. Bruh. Arviana, thank you for the gift. MH, thank you for the gift. Arzuna, thank you for the gift. Nice try untuk Dingo Xavier. Nice try. Macam tu je bos. Keluar pak. Punca dia buat ni. Okay, tak apa. Saya tak nak sokong siapa-siapa dah. Sokong mati. Tapi okay, tim Malaysia menang lah. Ingat je lah. Esok kena tu. Oh, awak lagi pilih top 5 ML RM5 kat ML dapat apa diamond je. Dapat 50 diamond je. Top 4 ML. Ada. Okay. I will shut up. Tapi tim Fulus ni cengkit. Chicken. Betul-betul nyawa dia tak nampak dah langsung tu. Langsung tak nampak tu. Nasib Allah sayang dia tak matikan. Tak dapat. Thank you satu gift subnya Arif. Siapa yang dapat tu? Muhammad Adhan. Tanya anda dapat. Arif punya gift sub. Tanda. Joker bila? Minggu depan ke? Tak pastilah. Tak pasti. Minggu ni kot. Tak tahu lah. Minggu depan kot. Nantilah kalau saya dapat info, saya beritahu balik. Waalaikumsalam Cik Syakir. Biar tak suji. Apalah kucing guys. Whatever. 1 Ogos bermaksud
Kita dah Julai bulan depan lambat lagi. 1 Ogos memasuki lagi 2 minggu plus. 2 minggu plus. 2 minggu lebih lagi. Ya. Ada SSS HOK lagi ke puan? Sekarang ni dah masuk ke final lah. Dia pergi semi final lah. Sekejap Pap, rindu puanku, love you puan. Semoga terus sukses. Thank you very much Akmal. Semoga awak pun terus sukses dan dimurahkan rezeki selalu. Terima kasih RM2-nya. Thank you. Thank you very much. SSS HOK ada. Sekarang ni diorang dah ke semi final lah. Macam tu kata. So korang tengok je stream on the go nanti. Uncock punya bagi tadi. Satu kali. Minta. Team Fulus. Chicken tak Team Fulus. Maybe there's something to be said for it. I mean, he's got mega loot on board as well. That house was literally just filled. Minggu dah boleh coba 770k. Spot a player there. It is Koa up close. Has a nade. We'll be sending it across pretty shortly. Cook seems kind of good on it too. Thank you info pula. Terima kasih info. Cantik untuk Team Fulus. 1 kill lagi dia dapatkan. Cowa 77k. Kenapa BJK main kat lereng ni? Oh yalah. Dia tersepit sebenarnya. Prepot nama dia, Prepot. Grenade sedang dimasak. Oh, diorang tak ada kereta tu sebab diorang tersepit kat situ. DBS jarak jauh. Shotgun ke machine gun ni? Dan tinggal latihan bas seorang diri. Clutch lagi please. 1 kali. For the show. Let's go. Kanpa. Alamak. Team Fulus akan mendapatkan winner chicken dinner dengan total kill sebanyak 6. Bermaksud diorang akan membawa pulang 16 mata untuk game yang kelima ni. Tapi Udolines dapat 13 elimination point. Kemungkinan dia ada bawa 1 mata placement. Membawa total 14 point mungkin. So kebarangkalian tinggi sekarang ni Udolines berada di tempat 3 ataupun 4. Ya. Tim buat duit, tunjuk cara buat duit benar. Tim Fulus tunjuk cara nak buat Fulus. Saya nak pergi makan jap. Sebab lepas game ke-6 saya nak off stream terus. Lepas tu kita terus pergi main story mode. Jadi tak perlu nak tunggu-tunggu dah. Sekejap lagi kan bila dah habis game ke-6 saya pergi makan. Lepas tu korang tahulah apa jadi kan. Lepas dah makan game 6 dah habis, saya dah tutup stream. Saya pergi makan. Pasti saya pergi baring. Pasti saya pergi tidur. Jadi baik saya pergi makan sekarang. Game ke-6 habis, saya off stream, saya tukar caption, terus saya live balik. Benar tak benar? Raklu. Makan jap. Macam best ya, benar. Saya makan They absolutely are, and I think the fact that we had 3 teams from EMEA over towards that top side, I think teams are starting to respect this region a little bit more, because I think a lot of squads assumed, more towards America's side with the Brazilians who are bringing the heat, bringing the fire, some of these SEA teams as well, just absolutely killing it. But again, 3 EMEA teams towards that top side. I mean, I've got to rep it. I respect them for it, but yeah, very, very nice plays. I do love that match though, and that is my favorite match so far from a single player on Tiamba from Bond. Like, even if I had to pick one moment from today, it would just be Tiamba's endgame here overall. Yeah, respect to him for the way he played it, right? It's a really uncomfortable position that he's been left in. And one of those where sometimes you could look back on it, you imagine the comms from the teammates, right? Where he's making that heads-up decision. Yeah. But boy, did it pay off. Made up for any mistakes that could have ever been argued. Why weren't you with us, Bond? Why weren't you with us? It's all right. I'm coming back. Yeah, he did come back. And we will be coming back as well after a short break. So we'll see you in a few.
chalk it up to another win for EMEA as Moneymakers secured themselves the chicken dinny. I know how much you two love me saying that one. And get themselves a big win on the board. But I will say this, we haven't really dove too much into EMEA as a region because obviously we're talking about like some of the big regions at the moment. But EMEA right now to me has no clear standout team. And I can't even really say Team Spirit who I want to say because they're in the survival stage right now. It's true. They're going to have a bit of a rough time down there because the survival stage is so rough. But the fact that Moneymakers get this victory, it was a little bit, it kind of came their way, let's say, right? Kind of in that northeast side, there's really no teams contesting them. They were playing the information game for a long time here, realizing exactly how they were going to play this out. Only 6 elims to their name, but they played it steadily here for the victory. Only 6 elims, but a chicken dinner 7. And those 16 points have been able to push them very far up in the leaderboards now, and maybe get them one step closer to securing a spot in the main event. And now it's a team with a little bit of momentum too. Something that we're talking about with Kalaris while we're watching the game is that in the previous game, they were able to kind of spark off their day by being able to get some eliminations. And in this match right here, another team, I mean, if we're talking about EMEA, Brute Force, the way that they were able to just fight throughout the whole match was impressive. This team, we're talking from pre-pod, he was telling me that they were more than likely going to end up fighting with Alpha 7 quite a lot. I did enjoy what I saw in this last match, which they decided to disengage of the fight from Alpha 7, which was in El Pozo. Both of those teams didn't want to fight. They made up their mind right away, and they started on their rotation. And with Brute Force, I mean, they actually ended up fighting, they ended up third-partying NRX and Osaka as well, which was good. They're an interesting one for me, a Brute Force, because their fortunes can run really hot or really cold. Really hot in terms of, if you think back to EMEA, Game 11 of the finals, they came into that in 12th place. Then on Miramar, of all maps actually, here to be able to get things going. High ground, high ground, high ground. 20-some eliminations, a win. Bam, jump up to 2nd place straight away in one game alone. So if they're capable of such explosive PUBG, we could see them continue to try. But again, sometimes hot, sometimes cold. I'm not convinced they're EMEA's best team. They were the champions, don't get me wrong, but I'm not convinced they're the best team. I think that there's a big spread, as Neos will take that #1 spot there. I will say this, though, for Brute Force. Looking at one of their matches earlier on today on Erangel, they showed they were very aware of their surroundings. Remember, they were in Military Island, and instead of rotating through that West Bridge to run into potentially like 4MB, they went all the way around into East Bridge, they went into the Blue, and they eventually went up against Alliance at the very end to secure themselves a 2nd place. So macro-wise, looking very solid there. And I think that's when the experience from some of these players, right? Pre-pod now being here in Riyadh for the 2nd time, 2 years in a row, it goes to show they are improving, and it's kind of what I was hinting at too as well, with him letting me know, yeah, we're going to be fighting Alpha 7. For them to make that quick decision, we're not going to stay here, we're not going to stretch this out. If the fight's not going to be given, just let's start moving along, let's focus a little bit more in the later games. That's what you want to see out of these teams. Yeah, and they're starting to step up here, and actually I want to see even potentially a head-to-head between Brute Force and Moneymakers, because they both had dynamically different ways of playing this match, as you mentioned before, Claris, right? You had Moneymakers sticking towards the east side where they really didn't have anyone to contest with, and then you had Brute Force who basically had to do what Alpha 7 had to do last match by fighting through a lot of these teams on the edge. But yeah, I'm kind of surprised a little bit by this damage, but with the way we've seen these matches play out, the teams who kind of play safe and just wait for their moment will eventually get those eliminations and eventually that damage. Similar to what I was saying about Brute Force being kind of hot and cold, I also sometimes feel Moneymakers are like that as well when it comes to their regional play in EMEA, be it like, oh yeah, we're going to either bomb out with 0 eliminations or we're going to get 20 eliminations and then get the chicken dinner as well. But when we looked at that actually all play out here for Moneymakers, this was a more calculated Moneymakers in their approach to the late game compared to what I've previously seen. It was very clear to me that they were looking to distinguish, okay, we know how many are alive on the other side of the ridgeline, etc., but is it 1 or 2 teams? How can we gain this information? Are they shooting at each other? Just being able to identify that and then be able to roll through it means that, you know, they're trying their very best to kind of understand the situation that's going to play out in front of them if they go and sweep. And for Moneymakers, the big question mark for that team has been, how are they going to be performing in their first, for a lot of their players, in their first global event to this scale? Yes, they have Allboy, but Allboy's currently not playing. He's one of the substitutes, and it comes down to, okay, maybe in the first couple games, were they a little bit nervous? Something that is going to be benefiting them is that they're not going to be playing tomorrow. They're going to be able to have some time to digest what happened today, see where they can improve, and come back on the final day of group stages and
improve on whatever mistakes they made early on. Okay, obviously these teams have a chance to win a lot of money, but you at home have a chance to win some money as well. If you head over to TikTok and follow PUBG Mobile Esports, and also post a video of yourself either in-game or out of game doing your favorite victory dance, and make sure to use the hashtag PMWC victory dance, you're entered to win potentially up to $3,000 in virtual game cards. So make sure you guys pick them up for yourself. And in the meantime, before we head into our final match of the day, let's head down the stage with the interview with the Lions. Let's hear what they had to say about one of their prior wins. And here we go from behind stage with Jimmy from Alliance. What a performance we are seeing from the last 2 matches. But Jimmy, I have a very good question for you. First 3 matches, it was a rough start for you guys, but then happened the break. From the break comes the chicken dinner. How you guys managed to pull that out? Before the break, we always reset a mindset. So coach remind us to play like a basic one. So we play like usually we play at the PMSL. So after the break, we break it. So you just do the reset to your own settings and so on. So from the match 4, basically that was a chicken dinner. Then the match 5, you guys played aggressive. You nailed a lot of eliminations for you guys. Is this the style we are expecting from Alliance? Maybe we have hit some third party for us. So we join. We only join. So maybe lucky. So based on your luck, you nailed the chance, you had an opportunity, and you grabbed it. You have basically this is the last match for you guys, and then you have a full day break for you. You're going to be preparing, going over the mistakes you guys did in this day, or are you going to focus only on the 3rd day as it is? So for the last map, I think we play like usually, and then we reset and focus for the next day to bring the point to main event. All right, thank you very much. Arigatou gozaimasu. We'll let you do it. As we heard, guys, from Alliance, they are doing a mind resetting, going back to it. طبعا لجمهورنا العربي على طول بنعطيكم. Oh, you heard from Alliance how they're feeling, how they reset, but we're not going to be resetting. We're jumping straight in like a jumper cable to excitement. Electricity's in the air, Blank. It's the last game of the day, day 1 here. How are you feeling, mate? I'm feeling good. Yeah? Honestly, I'm feeling really good. I think there's been awesome games so far, back to back to back. And I mean, the break, when that happened, reset everyone's mentality. It really did. We're just banging out amazing game after amazing game. We're finishing things off on Miramar, nice and hot, just like Saudi Arabia right now as well, which is a bit warm. Yeah, I'm burning. I'm burning up. I can't handle it. I've got like factor 9,000 sun cream on. You need it. I need it. You need it. Yeah, I do need it. It's bad. I'm like I reflect in the light. I'm blinding everyone as I watch the studio. Like a big mirror ball. I'm like a big mirror ball. Look at him shine. Look at me shine. Look at me shine. But yeah, we're heading into the game. We'll see which team is going to be able to select themselves a chicken dinner off the several recipe lists we've got from the crazy cook back in the kitchen with his parry pan, his attack pan. Yeah. And we're getting into the last game where hopefully we'll see some more pans. At this point, I am convinced that it's an entire team of chefs, Blank. Oh, you because think so? the way we're cooking up these storylines, cooking up these individual plays, and keeping everyone us need more included on people our in the toes, kitchen. right? Yeah, if anything, that saying about there being too many cooks, it's not true enough. We need many cooks. We need all the cooks right now. We need some more cooks in here. Yeah, we do. Some teams are being cooked, though, in the game, unfortunately. Proverbially, yes. Proverbially cooked. And they just cannot handle it. Some of them are just not hacking the pressure. Some of them aren't getting that Alliance reset that we saw Kiali talking about as well. So we'll see. We'll see what they can bring out in this final game. Because I think for Power, the smiles aren't really there as much anymore. Because this game, the game day hasn't been giving too much. No. I think they've been getting into some solid positions, but there's just some teams here where really damn good. It's that aggression. It's the sort of, pedal to the metal style intuition that we've seen from Yudu. With how Alhamdulillah. Oh, baru nak tunjuk Yudu Lions. Tadi kau select kan? And it was the prioritization. Tadi select tak nak tunjuk langsung play Yudu Lions. It's rough as well because the duality of emotion. Assalamualaikum. Pergi makan tadi. Nasi putih, lauk, gulai, ayam cili api bersama dengan hello goyang. Mat tengok PUBG Mobile tadi, Mat. Neymar, por favor, Neymar, Brazil, si Riyadh. Kejap, siap dengan suara buat. Sorry. Boleh tengok IG Mouse Goku.
is going to be held. Por favor. We do not have a lot of slots to be given away to get to that main stage if you do not make it into the top 12 here. So Mas Goku. Jangan borak saya Dia betul cari ni. Mas. Sila Mas. Mas. You got to play with the stature that the tournament demands from you. Ni siapa pula? There's no easy ones. There's no freebies. You know, that's the thing. If you don't come out absolutely swinging, 100%, man. Load that bad boy, put the fresh clip in, deal some damage, let it swing. Oh iyalah, ni mau pergi tengok ni. I think for me, so far, there's been only a few teams that have been really, truly impressive. And I think for Alliance... Oh, tapi Neymar kan memang kat klub Arab sekarang kan? Musah. Si musim mata. Alliance nombor 4 kalau tak silap. Okay, transfer window next season. Alliance akan mengambil Neymar. Big signing deal. Tapi kalau korang tak tahu, Neymar pemain CSGO tau. Dan dia kerap bermain CSGO. Boleh tak slowkan sikit suara? Okay. Kuat sangat ke? Kuat sangat ke? E que seja feita a vontade de Deus e vamos embora para cima. So he said that they already relaxed for today. They're being ready for so long. They be studying, they be working hard, and they will do their best. And they hope like the God's favor will be with them, and they will win. You said it's. Kita sekarang pukul 11, diorang 5 jam ke belakang. To have a global title. Why is this different for you? Like why the PMWC is different for you guys? Acho que a gente entendeu o que deve ser feito. A gente não conseguiu os outros títulos, PMWC 2022, 2023, PMWI, mas agora a gente tem muita fé que vai dar certo e a gente está preparado e pronto para dar bala em todo mundo. So he said like the arena understand where they did not do well for the previous time, for like 2022, 2023 PMWD. So for now, they will be ready and they will be like shooting everyone. Who's your biggest competitor to this title? Okay. Eu não tenho. Apa update untuk Team Malaysia? Team Malaysia chicken game keempat. Dan game kelima diorang mendapatkan sorry. Apa-apa update untuk Team Malaysia? Sorry, kuat sangat. Team Malaysia baru je chicken game yang keempat tadi. Dan game kelima diorang mengganas dengan 13 kill. Elimination points. Yeah boy. PUBG pun ada key setiap pemain juga ke? Ya betul. Setiap bukan pemain lah, setiap bangsawan tu ke, Erangel tu ke, setiap team ada dia punya key tu. Aku rasa depan ni diorang ban Mipo. Salah. Mau salah game. Bila you do gang nak balik, takkan kembali dah. Oh, perut saya dah kenyang dah ni. Rasa macam nak tidur lah. I tidur nak. Thank you Nico, thank you Mas Catch, thank you for the gift. Sekarang diorang ranking nombor 3 guys. Yeah. 5. From Sameon Busuk. Dia punya sidai Mac, kamulah puat. Dia punya sidai. Kenapa nak samakan dengan saya juga? Ada muka saya ni macam penyidai ke? Macam hanger ke? Thank you Sameon Busuk. Thank you RM5. Agak lambat lah diorang start game. Thank you anyway RM5. Semoga murah rezeki selalu sama yang on. Ucuk acem. Sekarang diorang naik ke nombor 3. Jangan putus support diorang. Ya betul. Jangan lupa. Jangan putuskan. Jangan stop support diorang. Jangan lupa doakan diorang. Jangan prize poolnya adalah $3 juta. Okay, itu dia. Adik lu tadi 5 kill tau game tadi. F, thank you for the gift. Timbang apa ya Ani. Okay, Infodus. Ini adalah tim yang mendapatkan the winner chicken dinner game yang kelima tadi. Tapi kill orang tak terlalu banyak.
Tak sebanyak Yudu Lions tiba kan. Asal nama diorang all je ni, bukan you all. Beaming the entire time. Just smiling away on the drop. Mungkin sebab Yudu dah tak ada kot. Sekarang nama diorang Lions. If you all did what I did, it would have been fine. It's not really fine on the drop though for Berserktas at least. Tapi tadi you all kan? Dari tadi you all lah. Saka find the My first bad. there and open that one. My Up. Take bad. the top off like a can opener. Yeah, I mean, Besiktas so far have not done too badly in these matches. Yeah. Tak ada tak phone punya sponsor. The scaling of the building tech. Yudu bukannya phone punya sponsor, Yudu telco. If you so wish. Oh, so memang all je lah dia punya ni Okay. Check it out. Yuk. Ini bukan tak nak percaya korang lah, tapi korang ni kadang tak trusted. Saya double check balik. Saya double check balik. Impala did not do enough that last game, in my opinion. I think there was a lot more that they could have invested in that match in terms of positioning, in terms of movement, in terms of rotations to get themselves further up on those tables. I mean, we're looking right now as they come up on screen, like the production is magic. They can see into my brain what's going to happen next. Betul lah, tadi you all. Saya tak tipu. Korang tak percaya cakap saya kan? Korang tak percaya cakap saya kan? Lu tengok ni. Okay. Ni barang, lu tengok. Lu tengok ni barang. Okay, sekarang. Wah, memang tak nak kalah punya. Memang macam perempuan sikit. You tengok ni barang sekarang nama dia all kan? Lu tengok ni barang. Lu tengok ni barang sekarang ni tadi apa? You all kan? Wah, bukan tua tau. Lu orang salah tau. Makcik masuk, makcik. Terima kasih info. Terima kasih info. Masuk. Wah, cakap sudah tau. You know, I was talking to the big brain himself, as a Max man, and he was saying that he did not think the Korean team really had a minute. Wah, mesti ingat punya mah. To hit those big points, but D plus Kia Ace, thank you for the gift. Central team, pick up a compound, Cakap pick up the betul feed, punya. turn on the telly, Kita tahu and lah. have themselves a good game off the back of that. But feels like they're actually hitting some Dia nampak orang nak tini okey lah. Sama je all. and they're not afraid to go for some of these eliminations. So it's a very, very big change for D plus Kia, I would say. I mean, considering the fact that a lot All of the juga. team has been switched out a bit. Ada wine dengan tak ada wine ada perbezaan, okey. Ih, gatal bontot aku kejap. Especially off the end of Pipi bontot gatal. tomorrow, it'll be very interesting to see how clearing the bag, back at the hotel. Oh, sorry. Jap, selagi stream Malaysia tak okey, saya tak akan tengok lah. Okey belum? Malang untuk Besiktas ada satu chicken yang malang untuk hari ni. Jadi mungkin tidak begitu mengecewakan untuk Besiktas pasal dapat Turki Dan Mana ada white? Okey, jap. Siapa yang cakap tak ada white tadi? Wah, memang tak nak kalah sekarang ni. Wah, sudah cakap sama lu. Lu tengok itu barang. Lu tengok ni barang. Apa itu barang tulis apa? YALL. YALL Jimmy. Ni kana. Satu lagi senapan yang sudah pun SKS. Aku sudah payah je collect material, masa material sudah dapat dan sebagainya. Upgrade aku punya SKS. Jadi aku sampai max. Last SKS ni tak kuat. Iyalah, aku baru nak cakap dulu SKS ni menjadi ni kalau aku queue bersama dengan rakan-rakan kan, itu benda pertama sekali dia kata, SKS ada tak? SKS ada. Ada nampak SKS bagi tahu aku. Oh, sekarang ni macam ada SKS. Allah. Dia jadi macam tu dah. Orang lebih rela ambil S12K. Benar. Dulu orang marah. Dulu orang marah tu. Kenapa kau ambil S12K? Ataupun dia terambil S12K tu sebab dia nampak macam senapang lain kan. Sekarang je S12K, okey bagus. SKS tu yang akan menjadi kutukan kalau kau ambil. Ya, dulu SKS kalau terangkap benih sampah bang. Kenapa kau bawa sampah tu? Cara SKS itulah belian. Saya money makers. Ni tak nampak. Kau tak nampak apa saya nampak? 5 finger ke 4 finger rasa. Kau tak nampak apa saya nampak sebenarnya? Melakukan rotation beliau pada ketika ini. Inilah game kita yang terakhir. Satu barangan akan diletakkan di lantai di mark untuk diambil oleh rakan yang lain. Tapi yelah, sebab Yudu dah tak ada. Kisahnya Yudu dah tak ada, jadi faham lah. Berada di atas satu rumah. Dan dia... Saya harap dia siap-siap. Tapi mungkin boleh jadi juga sebab Yudu telco.
STC tu pun telco. Jadi kemungkinan itu mungkin disebabkan itu mungkin Yudu tak ada. Perubahan dia macam pagi dengan malam. Itulah. Yudu Alliance memang top 3 punya. Lu tengok je habis ni barang. Ini hari barang habis. Mesti top 3 punya. Tengoklah, tak percaya cakap kan. Saya kuatkan sikit. Saya rasa macam pelan sangat audio untuk PMWC ni. Tetapi dekat luar suhu dia mencecah sehingga 45 dan 46 darjah Celsius. Tengah-tengah tournament kata respons. Tak lah, bukan tarik. Diorang cuma tukar YAL jadi L je. Jadi merah-merah macam nak iklan strap. Bila nak habis tengok Resident Evil? Lepas ni habis je. Terus saya restream lah. Orang kata memang restream. 5. From Sameon Busuk. Dah tua buat macam orang tua At. Punya kulit. Tapi cuaca dia macam ni Sameon Busuk. Kita memang dah berumur sikit. Tapi macam pelik sikit. Dia tak panas. kalau contohlah orang tak kenal saya kan, dia tengok muka saya kan, mesti dia ingat saya ni budak-budak 20-an lagi 20. Lepas tu dia tanya saya, awak berapa umur Terus saya cakap saya umur 28. Mesti dia tak percaya punya. Serius tak? So kita muka macam ni kenalah pura-pura macam muda lagi. Tahu tak? Faham? Know what I'm saying? Terima kasih sampai busuk RM5 ni. Jadi perangai saya akan menunjukkan macam saya ni masih muda. Tapi perlawanan power dan juga boleh jadi betul juga kan. Alliance tarik supaya dapat chance untuk point club. Boleh jadi. Dia tanya dah kahwin belum? Patut orang cakap nampak macam 40. Tak mungkin lah. 40 tak terlalu realistik lah. Tak realistik. Kau boleh sebab ya, benar. Terima kasih Cicot. PUBG Mobile. Macam mana nak bagi balik gift kat kau World Championship kita sekarang yang dimainkan. Dia cantik. Parking Fast and Furious yang mana oleh Power. Saya rasa saya nak buang lah lipan ni. Korang macam ada personal dengan lipan saya. Home crowd jugalah yang banyak bersorak untuk mereka. Mangkok pin. Mendapatkan Sarah. Okay, ni adalah benda biasa. Baru berjumpa. Walau saya mesti hello Aish. Juga ada perlawanan 3 hala sebenarnya. Tu pun tak ada YouTube. Tak ada Yudu. Kemungkinan nanti. Kemungkinan. Sedikit pun damage daripada grenade ni dia akan knock RC down. tak begitu perform Tak tahu kenapa apa yang berlaku dekat orang tapi diorang tak begitu perform. Ini tim daripada Jepun ni. Padahal saya pernah nampak logo tim ni. So last saya nampak logo tim ni adalah dekat Apex Legend. Ini adalah tim daripada Jepun. 5. From Nas 8. Dah makan ke full? Dah makan. Alhamdulillah tadi saya makan nasi putih bersama dengan gulai, ayam cili api bersama telur goreng dan bersama air teh bunga. Terima kasih Nas. Thank you RM5. Sampai on. Terima kasih. RM5 juga. Detail aja nak bagi tahu korang kan. Mija masak. Ya benar memang. So game yang mereka dapatkan chicken mereka masih lagi Yal. Menarik untuk mereka lakukan perubahan itu dalam pertengahan permainan hari ini juga. Betul ada apa orang kata between games. Dengar. So agak pelik juga. Tak tahulah mungkin hanya satu sebab je lah aku boleh fikirkan. Mungkin mereka nakkan mungkin ada syarat-syarat di mana mereka tak boleh mereka kena sama nama dengan alliance yang lain mungkin yang wakil dalam permainan lain untuk membolehkan mereka untuk collect points, club points. Membolehkan mereka memukul markah overall bagi club championship. Itu je yang boleh fikirkan. Itu yang paling tapi itu spekulasi lah. Most reasonable reasons sekarang ni lah. Right? Kami akan share informasi. Macam kat lemak cili api tu teringat lemak cili api babat yang rebuk. Makan babat ke? Iya. Dia tak suka makan babat. Perkara ini tahniah diucapkan kepada beliau. Tetapi sekarang ini kita akan melihatkan. Tapi cili api sedap lah. Izzat Aiman. Makan banyak bila nak besar. Lions. Hyun Bin DRX. Daripada Korea juga. Nama yang agak ketara. Ngajak. Daripada Korea. Ni pasukan MM. Money Makers. Pastikan siapa apa yang suka. Mungkin ada ingatkan ada 5 saja YTC. Sebenarnya kita ada juga pasukan Harame bro yang daripada Filipina akan bermain esok. Isi rumput je. So sebenarnya kita ada lebih wakil daripada C. Cuma bukan daripada
Liga PMSL. Pak Jamal tu membuatkan kau handsome. Jamal saya tak sambung lagi ya. Kalau tak mungkin orang panggil saya ni lah. Baron. Ahmad Malik. Dia ingat adik-beradik dengan Nazim Malik. Tapi bukan. Aspek tak sambung lagi lah. So sekarang ni Ahmad ni lah nama saya. Hari ni memang tak. Baby dah tidur ke? Belum lagi. Dia baru je bangun. Dia baru habis minum susu tadi. Dengan apa yang kita lihat. Ya, Nazim Malik. Ahmad Malik. Dan pelbagai lagi. Kalau dah sambung. Bukan apa balik. Bukan. Melalui RMDK masih berada di atas. Alliance pun masih kita punya kampung makan dia apa yang ada. Tapi sayur aku 1,000. Saya sekarang suka makan sayur. Saya tak tahu kenapa. Lagi-lagi malam saya order ni. OMV. Saya order salad. Aku tengah check ni. Sama dengan ayam. Ni salad yang ada ayam tu. Memang sedap. Memang sedap. Lepas tu orang siram ayam tu dengan Thousand Island tu kan? Spicy mayo with some BBQ sauce. Baby, melekat. Sebenarnya bijak lah sebab Alliance bergaduh sekarang ni. Kenapa ni? What happened? Sorry, kuat sangat kan? Tak masuk akal lah. Kuat sangat ke sound? Sebab kau ambil contoh Falcon pun banyak tinggi dia sebenarnya bukan nama. Betul juga, Falcon AP brand. Untuk sini sini Falcon Force. So dia bukan nama yang sama pun. Right. Sis, korang nak dengar nampak? Jay dengan On The Go tengah bercerita pasal benda ni. Saya pun terkejut juga di pertengahan game. Dan bukan pertengahan game, last game ni tiba-tiba tukar jadi Al. Yudo Lions tukar jadi Al. Branding daripada sebenarnya diorang tak di branding pun. Cuma dia play tu keluar daripada Stalwart. But true ni, Akil, apa yang Akil cakap dia adalah benar. Kalau dah letak Thousand Island dekat sayur, apa pun sedap betul. Thousand Island, spicy mayo, some mayo, some chili, some BBQ, drip. Memang sedap bro. Falcon lagi satu ni, dia dah ada 2. Sedap doh. Tukar untuk mana-mana pasukan. Ulam pun boleh jadi sedap. Kenapa Indo tak ada? Adalah tadi. juta USD. Tapi tak. Diorang, saya rasa diorang ni main grouping. So ada grup A, grup B dan grup C. Setiap grup ada 8 tim. Tadi ada Indo. Talon ada main tadi. Makan sayur lah, mak besar, makan banyak tak besar. Menang nombor 1, nombor 2. Bukan saja 7 juta, mereka juga dapat dekat daripada 7 juta, 1 juta. Lada hitam. Daripada game PUBG Mobile kita juga kan kalau mereka menang. Malam tu salad yang paling sedap saya pernah makan. Oh lama. Okey, jap. Salad tak salad, sekejap lagi borak. Cantik Leon. Nice trade. Leon, satu lagi Leon. Leon, satu lagi Leon. Kasih tahu Leon. Kasih ni Tamon Leon. Boleh ni Leon. Sekali. Sikit lagi. Leo. Masuk terus bantai Masuk terus bantai. Leo kena clutch. Dia pernah clutch banyak kali dengan main Michael. Ya, benar. Leo pernah clutch banyak kali dengan grenade-nya juga. Suatunya 2 lawan 1. Osal dilihatkan dari tangan di baling. 2 player telah pun di knock down oleh tim daripada Korea ni, DK. Untuk diselamatkan. Come on Leo. You got this. But kill point. Boom. Kalau singgap memang sedap. Alah, kalau dia pernah sikit je. Dia punya pantul tu dah macam betul lah tu. Tapi Olio gagal kali ini. Alamak, aku dah lah cakap orang top 3 hari. Tapi tak apa, mungkin top 5. Kalau diorang dapat tutup hari ini dengan berada di kedudukan yang kelima teratas. It's a good day untuk diorang. So kalau korang tak tahu STC ni apa, STC ni adalah telco. So maybe probably sebab conflict of interest maybe, I don't know. Satu kali memang kuat request caramel macchiato. Baik sikit 154. Saya lagi tinggi. Orang kata ketinggian saya semakin tinggi dan meninggi. Tahun ni dah proaktif 204 asap sampai terus centimeter. Rajuan untuk support. It's okay, 40 point dah okay untuk hari ni. True. Cuma ada beberapa game yang diorang sayang lah. Macam Sanhok agak sayang juga. Dan map ni pun sayang ni sebab diorang memang specialist Miramar. Sayang sekali. Dah main Ghost of Tsushima. Tu how saya dah habis dah Ghost of Tsushima. Kalau awak nak tengok replay boleh tengok kat YT saya. Dekat live stream punya section. Tinggi jam pun saya pun tak pasti berapa. Berat 70. Saya ringan lagi. Saya masih ringan. 70 macam dah terlalu babat. Yang paling kuat untuk hari ni 55 markah sudah berjaya dikecapi. Sorry. Untuk ketinggian saya 70 macam babat dia nanti. Ya, ataupun di Xavier kena mengambil pendekatan defense. Hitman nantilah. Lepas dah habis game horror ni, insya-Allah. Ya, kelam feel lah.
Confuse lah kan. Okey. Yang Nemo tu yang salah. Buang Y terus tak ada sengat. Itulah Y terus sengat. Tak adalah. Ikan Nemo. Tadi dia nak dekat menang dah tu. Sayang sekali je. Sayang sekali. Diorang tak menang lah. Itu je lah ceritanya. Kasih di Xavier. Rasa aku yang 70 kilo ni bah. Sorry lah. Tak, untuk ketinggian saya. Kalau saya 70 kilo, saya akan nampak rempol. Gitu. Game tu bila lepas ni Nazmi? Lepas ni saya akan restream insyaAllah. Ceritanya lain daripada Erangel. Janganlah terasa. Saya bukan nak cakap apa ni. Tapi untuk ketinggian saya. Sebab tadi dia cakap ketinggian saya 150 dengan keberatan 70. Seruya. Berada di tengah-tengah, bukan di Xavier lagi. Di Xavier kali ini mereka tidak berdegil. Prices diorang kalau champion dekat grouping dapat $70,000. Kalau champion dekat main stage dapat $400,000. Kalau champion dekat last chance dapat $30,000 mungkin. Yang pertama, dulu pun melibatkan kita tau. Drama? Yang pertama aku ajar main nama bertukaran apa benda ni semua kan. And second lah Vikoi. Aku masih tak tahu apa benda yang status Vikoi. And then 45 minit, 50 minit lepas di Xavier baru je tukar dia orang punya apa benda kat FB yang kat atas cover foto cover foto mereka diletakkan dengan satu banner berwarna hitam kelabu. Dan logo mereka pun ditukar just kepada DX, perkataan D, huruf D dan X dengan background berwarna hitam. So logo laba-laba itu ditukar kepada just the word, the alphabet D dengan X. So aku macam apa yang tengah berlaku pada ketika ini yang aku tak tahu. Tolong beritahu kami kenapa Bitcoin tak main. Tolong beritahu kami. Okay, Nazmi, thank you for the resub. Selamat datang. Welcome to the Buddies Club. Welcome. Tak tahu apa yang sedang berlaku. Arif, serius. Sekejap lagi saya restream. Cakap betul punya. Takkan cakap tipu. What's up, Only Pak Last game ke je betul? Last game untuk hari ini. Esok ada lagi insyaAllah. Muhammad Iqbal, waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah saya sihat. Bukan drama pun, dia cuma persoalan. Kenapa Yudo Lines punya nama tadi YALL tukar jadi ALL. Lepas tu ini casting yang cakap lah. Lepas tu dekat Dingo Xavier, kenapa Vikoi tidak bermain? Vikoi Shadow lah yang dia tukar nama dari tu. Itu dah. Ya Allah Nazmi, terima kasih 5 gift subnya. Izan Aiman dapat, tanya. Azik Moffat, tanya. Sean Saul, tanya anda dapat. Cik Syakir dan juga Zanis, tanya. Congrats dapat gift sub tersebut. Thank you Nazmi. Semoga murah rezeki selalu Nazmi. Thank you 5 gift sub. Thank you. Yes. Welcome. Ya, welcome. Tapi untuk halo Hakim. Tadi mereka ada satu chicken. Waalaikumsalam 23. Thank you TM, thank you Iman, thank you Syarul. Thank you for the gift. Apa benda? Ada kegunaan ke? Di Plus Kia pasukan ni tidak pernah chicken. Ada live kat FB ke puan? Tak ada, saya live kat YT dan juga TT je. 57 markah. Dia hanya perlukan lagi 3 markah untuk menjadi satu pasukan yang memiliki. Satu dah jadi member. Rezeki awak lah tu. Rezeki awak lah tu. Ni masa dia punya prime dia memang menang liga. Miracle vibes. Diorang nak tahan boom ni. Pasti yang lain-lain yang tak berpikir. Bukan diorang nak tahan boom, diorang cuba nak take fight dengan boom. Dan ini tournament yang akan berlangsung dalam masa 1 minggu. Tak ada break-break besar macam sebelum ini kan. Ini ada peluang untuk menjadi. Kau tu dah jadi 3 hemat. Siapa sangka. Banyak betul lah orang yang spam ni Korea. Advertising benda ni. Hari tu tim daripada Jepun. Sehat Alhamdulillah. Nazrul Hakim sehat ke? Apa khabar Nazrul? Sehat ke tu? Pada waktu ni iyalah kalau kita ni lah kan. Bang thank you for the gift. Mat, kenapa durian tak sedap? Oh tak makan durian ke Bangkok? Serius lah. Boleh menang dekat sini dan kalau di Plus Kia ni menang dekat sini, siapa yang sangkakan tahun ini Cookies juga tak makan durian. Waalaikumsalam Iqbal. Waalaikumsalam Ana Rose. Hello. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ruginya satu kenikmatan dunia yang awak tak rasa sedap, iaitu durian Bangkok. Ada winner chicken dinner ke hari ni? Ada. Yudo Lawrence dapat winner chicken dinner dekat game yang keempat. Kalau nak tengok replay balik, boleh tengok replay dekat YT. Ada nombor yang lebih besar Lamborghini. Orang chicken dekat Erangel, game yang keempat. Game horror apa puan? Game horror The Beast Inside. Yang hari tu saya main dan saya nak sambung dan habiskan lepas ni. markah tadi memang tepat-tepat. Busuk dia kelabu betul juga tu Arif. Kelabu tu dia.
Kucing es tu. Tak apa. Jack yang aku ingat tadi dia. Okay, sebab Yudo Lines dah mati. Hanya satu orang saja. Apa Yudo Lines lagi ke Lines ya? Lines dah mati. Saya sokong Dingo Xavier lah kot. Oh no. Kita sokong Boom lah. Boom Esport. What's cooking? Boom. You know what's cooking. Waalaikumsalam Abdul. Hai. Warzone tak main dah ke? Saya sekarang main Warzone Mobile. Yang memang tak disangka langsung untuk datang daripada Formidable Vibe di nombor 10. Sebab hari tu tak tahulah, tiba-tiba saya try main. Tapi tak sebest main kat PC lah. PC lagi best lah. Hai Bill. Sihat ke Bill? Ini game ni game tembak-tembak. Di mana kita tembak orang, jatuhkan dia. Bila dia jatuh, bagi dia lagi. Bagi dia sampai dia tidur lah. Tidur selamanya. Lepas tu bila kita dah tidurkan dia, kita akan dapat mata. Macam tu lah. Bila kita dah tidurkan dia, dah dapat mata, mata kita naik lah. Macam tu lah. Kucing Ace, takkan nak dapat ML Kucing Ace. Kelabu tu macam satu penghinaan tau. Aib. Aib, orang kata aib Kucing Ace. Yang nombor 2. Bila dah dapat mata dia respon. Sebab tim-tim kat atas ni semua beberapa game ni tak dapat apa. Let's go VP esok. Oh ya, so rasanya VP akan main esok. Soalan untuk pasukan Talon akan main esok. Jawab mereka berdua itu sebagai ada satu lagi tim Indo kalau tak silap akan main esok, betul. General Secretary untuk Vietnam. Sebab dia pangkat tu yang dia nombor 6, dia dapat slot Vampire Esport. Ya, so sebab Vampire Esport dapat nombor 5. Oh, dia tak lepas lah kot. Pergi last chance qualifier. Vietnam. Salam tak Jap. kepada rakyat-rakyat Vietnam pada ketika ini. Apa? Mau disambut tak siapa ni? Waktu ni Xavier mungkin memberikan mereka semangat yang lebih. Ya, betul tu. Harap-harap mereka perform Asal? dan mendapatkan chicken dinner. Bagi Raja Miramar. tak lepas. Talon ada. Tak ada 3 tim. Masa lagi hidup, cara permainan berbeza. Talon, Boom Esport, dua ni dah top 4 hari tu. Lepas tu nombor 6 hari tu dekat PMWC dia dapat slot. Pergi ke last chance qualifier. Ya. Ya sudah sangat, tapi masalahnya mereka kena berlawan dengan pasukan yang tolong lah. Tak tahu momentum Pick me. Yeah. Hampir boleh memecut pasukan 4am tak adalah Marucino tak lepas tapi ni. Dua boleh pecut sebenarnya. Yeah, pick me. Diorang kan berada di kedudukan nombor 6 hari tu. Lepas tu atas diorang kan Vampire Esport. Lepas tu PUBG pun terus bagi slot dekat Vampire Esport untuk pergi ke grouping stage. Jadi slot diorang tu diberikan kepada Pygmy yang tempat ke-6. Perlu dapatkan banyak mata yang boleh sebelum mereka pergi ke Pygmy dah tukar nama? Nama apa? Akan sedikit kesukaran untuk masuk ke main event. Warga YT juga pandai baik dah use real. Batu di atas bahu. Di Malaysia ada satu je. Satu-satunya wakil tunggal. Yudah tepat tu. Kalau tak kena tembak sumpah tepat tu bom tadi. 2 mata untuk mereka daripada elimination. Apa tak kena dok. Pemain yang memang jago. 5 tim berbaki. Ada orang kata dia carry for MV. Kalau korang tak pernah tengok konten dok, korang boleh tengok dekat TikTok dia. Memang tajam tembakan dia. Sumpah real. Dah tukar amat nama dia Bear MY. Terpaksa tukar binatang. Binatang lain. Dan itulah tim daripada China, Tianba. Dia ni betul-betul survivor lah, QZZ ni. Tapi tadi survivor untuk mereka di Miramar adalah Jibon. Boss Race, thank you for the gift. Mereka telah membuktikan mana-mana saja. Wah, lepas ni main HOK tak? Lepas ni saya main game story mode. HOK tengah hari esok lah insyaAllah. Dia akan live tengah hari. Nampak macam clear favor. Dia tukar ke binatang yang halal benar. Halalan toiban lebih baik. Yap, satu orang kali knockdown untuk Tianba. Ini Ray ni ke jap? Orang sahaja pada ketika ini. Neti sudah pun Ray macam Ray. Lama kali knockdown tapi kenderaan itu sempat dijadikan bunker. So mungkin mereka akan dapat selamatkan semula. Para Jin sudah pun lock target daripada kawasan atas. Dia mengambil barangan daripada airdrop juga pada ketika ini. 9 mata penyingkiran. Chua dibangunkan semula dengan kenderaan di parking. Supaya tidak siapa dapat menembak. Tapi kelihakan Tianba melakukan 4 MV. Mesti double ding. Double ding body bomb. Lagi orang player di kawasan tengah. Rasanya 4MV boleh pergi tu. Itulah destinasi mereka yang seterusnya. Oh ya, memang betul. Tianba player mereka. Warzone best ke? Best juga. Kena try. Siapa tak pernah try? Kena try man. Mati. Tak sempat. Oh, nice try. Dan
Perlawanan 3 sahaja pasukan. DX, 4MV. Apa ni ya? IWNRX. Permainan ini walaupun mereka sangat-sangat senyap, malah tidak kelihatan sangat. Mereka sedang bermain di Kalau tengok circle 4MV, alright. Kepala sambil-sambil. Dingo Xavier nak kena masuk zone. Tapi itu mungkin bukan 4MV ada tempat yang terbaik lah sekarang ni. Diorang ada zone, diorang ada lereng. Cuma apa yang boleh menyebabkan diorang hilang chicken ni adalah dua tim mungkin pressure diorang. Dua tim akan 9 mata penyingkiran. Apa-apa barang yang tak ada sekarang mereka boleh kutip. Para Jin akan mengambil DBS. Ya, saya rasa ya. Dua tim mungkin boleh pressure diorang. Terlihatkan pergerakan daripada next row ya. Kekurangan satu orang player tapi mereka tak banyak takut. Diorang tak perlu pick pun for MV ni. Kalau confirm dapat knock, diorang pick. IWN ni mungkin gaduh dengan DX ni kot lagi. Xavier 4MV masih tak circle Lambo. Keputusan ini. Masalahnya di Xavier dia ada 4 orang tapi dia kena masuk ke dalam dan ada 2 guard. Masalah for the vibe memang dah fokus. ID kat Xavier tu stands for Dingo. Ya, yelah. Dingo Xavier. D tu stands for Dingos. DX tu stands for Dingo Xavier. Masuk ada next Ruya. Oh dia zone lah. Xavier ini peluang yang mereka kena. Tapi terlalu macam mana dia terlalu statik. Nampak diorang tak boleh main. Point mula untuk menekan. Mereka ada game malang ada satu player dia disconnect. Tak pasti kalau dia boleh main ataupun tidak. Kita lihat daripada perspektif Apex sebenarnya lagi. Kalau memang betul-betul disconnect itulah isu. Okey. Itu adalah satu visual bug sahaja mungkin dia sempat mati tapi dia langgar macam tu terus ya. Rata sudah next Ruya dan mereka tidak kehilangan sesiapa. Gila Dingo Xavier ni. 11 mata penyingkiran di dalam. Okey. Boleh jadi Dingo Xavier punya game 3 lawan 3 sekarang ini. Dok. Tapi chicken di sini. Kemarin hadapan mengikut arah kiri. Di game yang terakhir J. The next day diorang Binit. Assalamualaikum. Tak kena. Assalamualaikum. Benda itu mungkin diorang perlu tolong Dok sekarang ni. Cantik. 1 knockdown, 2 knockdown dan kemungkinan besar 4MV akan mendapatkan winner chicken dinner ni. Nah, itu dia. For Miracle Vibes daripada Mongolia. Kemenangan winner. Chicken dinner. So rasanya diorang nombor 1 hari ni. Tapi persoalan saya sekarang ni Yudo Lions di manakah? Tempat berapakah? Dudukan manakah? Bukan Dok, bukan Jeng. Di okey Dok. Kau kat mana Dok? Dia macam tu. Kau kat mana Dok? Sini lah Dok. Indo ada berapa tim? Setakat ni saya tahu 2 tim. You all top 6. Okey Dok. Itu dia kat tengah Dok. Dia macam top daripada Big Bang. Dah. Tak punya suara kan garangan. Mongolia belah-belah Cina kan? Ya betul. Jiran kepada China. Memang power team ni. Cantik lah dia punya LED. Nak kod HOK. Kod untuk tu ke? Redeem Dharma ke? Main negara mana kan? Negara Mongolia. Semua kawan-kawanku. Semua tempat dia. Mongolia banyak tim keras-keras kan? Kita tak tahu lah diorang punya FPS game tu memang power dah. One dengan Jenggolok. Thank you for that. Yes. Okay, saya nak off stream dulu lah. Korang tengok lah diorang punya ranking apa semua. Sebab saya nak restream ni. Kan korang tak percaya kan saya nak restream. Tapi tu lah 2 knockdown yang partner code. Sekejap, saya ambil phone sekejap. Sakkan peluang DX untuk mendapatkan chicken dinner tersebut. Pam-pam jatuh 2, terus mereka push in dapatkan yang ke-3 dan juga yang ke-4. Sebenarnya yang ke-4 tu mati macam mana aku pun tak tahu. Sebab dalam situasi tu tadi ada 3 je. Lagi seorang tu dia orang memang bunuh dan terus end member tu mungkin. Sebab mereka ada number advantage. Alah, aku pun tak tahu mana pergi seorang tu. Dia hilang begitu saja. Tak tahu dia ditembak terus end. Terima kasih lah Ikal. Oh nak partner kod saya Okey Ikal ada ke? Saya nak bagi kod ni, catat mana nak bagi untuk masuk. Tapi apakan daya benda sudah berlaku dan 4MV mendapatkan momentum dia. Ini ada 2 implikasi lah. Satunya ya 4MV belum lagi hilang partner code emas mereka dan okey saya akan bagi partner code. Awak tunggu jap.
momentum Ni nak bagi partner berbahaya code masa game tadi. Dia chicken last game, esok lusa Mana partner code tu? 700 Jap. Wow. Yal, Ha, anda perform ni hari dia. Kami Okay, akan kod jumpa anda saya. dalam game untuk Kod ambil buat red carpet lah untuk korang pergi ke main event. Main event mereka akan perform juga. Okay, ni. Partner code. Memang dah hit kita punya expectation. HOK. Tak, ni HOK. Kalau korang baru nak download game tu, gunalah kod saya ni, saya boleh dapat skin free. Okay, saya nak gerak dulu. Saya nak restream ni. Takkan tak percaya saya nak restream, guys. Come on. Jadi, sekejap lagi jumpa balik ya. Sekejap lagi jumpa balik ya. Okay. Ya, kita kembali ke studio. So, thank you very much for watching. Esok ada lagi insyaAllah. Waalaikumsalam budak rider. Kena salah kat dia. Saya rakan sekolah. Baik. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dah, saya nak gerak dah. Jumpa korang kejap lagi dalam 5 minit je. Pukul 12 saya stream balik lah kan. 10 minit kot. Kata nak main game horror. Ya je. Saya nak restream ni. Kejap. Saya restream Aurora. Betul. Cakap betul punya tak. Kalau tipunya pun. Sebab sekarang ni stream PUBG. Saya nak kena restream dulu. Okay, jumpa kejap lagi. 5 minit lagi. Tak pun 10 minit. Tak pun 15. Tak pun mungkin 20. Tapi bukan for American vibe. Okay, thank you very much for watching. Thank you for the likes, thank you for the tap, thank you for the shares. 5-10 minit. Okay, insyaAllah kita jumpa sebentar lagi. Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat malam. Kejap lagi ya. Kejap lagi. Otak terima kasih mana kat lu. Otak ataupun mungkin juga dengan lobby ni, tengok macam mana habit pasukan lain dan sebagainya. Dan tadi chicken dinner agak baik juga untuk mereka dengan 15 mata singkir.